Okey uh, bismillahirrahmanirrahim uh, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh uh, selamat sejahtera dan selamat pagi a uh, okey uh, sebelum tu saya mohon maaf kita mula lewat sikit kerana ramai lagi sahabat-sahabat kita yang baru join uh, menunggu sahabat-sahabat kita juga akan masuk jadi kita lewat sedikit dalam lebih kurang a uh, 9 minit Uh, ini pun ramai lagi yang baru nak mendaftar, tak apa uh, Admin ada, nanti admin akan bantu Okay, sebelum kita mulakan uh, satu demi satu uh, Untuk melengkapkan uh, kursus TOT ni uh, Train of Trainers uh, Mungkin saya tak kesempatan untuk ceritakan uh, berkaitan TOT ni Jadi, um, bila kita dah habis 21 ni, ni kira modul lengkap kalau TOT siri 1 ataupun batch 1 dan batch 2 a uh, dia ada sampai a uh, kalau batch 1 15. Kalau batch 2 tak silap saya 18. Ah uh, jadi batch yang ketiga ni 21 modul. Ah uh, jadi yang hadir hari ni a uh, jadi kumpulan batch 1 dan batch 2 pun ada. Ah uh, nanti yang batch 3 untuk coming ah uh, tak tahulah bila untuk batch yang keempat nanti batch yang ketiga pun boleh join. Jadi kita bersama-sama dengan senior lah batch satu dan batch dua juga hari ini. Jadi sebahagian kecil mungkin ada yang tak dapat join. Mungkin contoh lah, contoh dia macam kita batch tiga ni ada hari yang kita mungkin ada urusan lain jadi kita boleh tengok juga rakaman option nombor satu. Option yang kedua kita boleh join lagi dekat batch yang keempat nanti eh, tanpa ada sebarang bayaran. Okey, ada perkataan TOT saya patah balik TOT ni. Jadi bila kita dah orang kata kalau kita dah habis 21 modul ni dapat disahkan. Jadi dia disahkan dengan penulisan artikel. jadi bila kita saya akan guide bantu untuk kita terbit artikel di top publisher. Jadi uh, sesudah kita dapat buktikan accepted atau publish di top publisher, you all akan dapat satu lagi sijil. Uh, sijil penyertaan lima hari ni ada. Jadi bila you dapat habis 21 modul dan dapat terbit artikel jurnal di top publisher, melayakkan uh, untuk mendapat sijil pensijilan. Jadi tidak ada expired, bukalah kata dalam masa 3 bulan kena terbit, tidak ada. Uh, jadi buatlah, eh, menulis artikel kemudian akan disemak oleh kami iaitu saya sendiri uh, sepanjang sepanjang tempoh untuk menerbitkan. Uh, jadi selagi tak terbit, selagi tu boleh hantar dekat saya untuk dapatkan semakan free. Okey. Jadi kita memang harap khusus ni akan terbit artikel. Uh, sebab tu kita akan cover 21 modul. Jadi uh, bila you dapat uh, lengkapkan 21 modul ni, uh, kemudian dapat uh, buktikan bahawa artikel ni telah accept ataupun publish akan dapat pensijilan dan yang ketiga akan saya bantu untuk menjadi trainer dalam penerbitan artikel mungkin untuk peringkat awal kan mungkin eh kalau nak bergerak sendiri tak ada masalah saya akan bawa yang dah berjaya terbit artikel tu menjadi speaker lah untuk kursus penerbitan artikel sama ada di universiti institusi dan lain-lain. itu kita punya orang kata, outcome dia. Tapi objektif utama kita hari ini adalah empat modul So modul yang pertama adalah perkaitan database artikel okay. Kemudian perkaitan daftar akaun Nombor tiga menggunakan aplikasi journal finder and suggester Yang keempat adalah pilihan strategi penerbitan open access Nombor empat ni saya kena cerita awal-awal Sebelum ni dia duduk bawah Jadi sekarang ni saya kena cerita awal supaya jelas Apa yang dikatakan open access Sebab ramai di kalangan kita akan tanya Aa, berapa harga nak yang murah tapi kita punya modul ni bukan cerita pasal murah kita lebih kepada cerita untuk mendebikkan artikel di top publisher yang tak ada bayaran pun ah tapi hmm. ada juga tanya berapa berapa ringgit berapa bayar ya, ya. sebab tu saya kena cerita oh, ya. oh, ya. oh, ya. oh, ya. pada hari ya. pertama ya. juga nah, kan ya, ya. Oh, ya. Aa, jadi <coughs> kena mute ya. eh ya. Ya. yang, ya. yang ya. pagi ni Okay Aa, jadi kita, kita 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 selesaikan dulu modul 1 dan modul 4 hari ini Uh, jadi sebelum saya mula, eh sebelum saya mula, mungkin tak banyak diskusi kita berkaitan kursus ni dekat a uh, dekat uh, group WhatsApp eh, Mungkin you all pun tak tertanya. Kalau you all tanya mungkin saya boleh reply. Jadi sebelum saya mula ada apa-apa persoalan nak tanya sebelum kita mula uh, pagi ni untuk modul 1. Modul kita agak krem eh. Uh, you all sentiasa boleh tanya dekat bahagian chat. Okay, sepanjang kursus kita ni bahagian chat sangat penting. So saya dah tengok kalau kat chat tu menyala je Jadi saya tahu banyaklah soalan kat situ Jadi time to time saya akan refer dekat soalan dekat bahagian chat Jadi kalau tanya saya chat ni sangat penting dalam kursus kita Jadi sambil-sambil dengar tu kalau ada soalan terus tanya dekat bahagian chat Okay bukan tak bagi tanya direct boleh Tapi dari time to time saya rasa yang most important adalah dekat bahagian chat Uh, nanti kalau ada, -ada ruang untuk ah uh, selepas habis satu modul tu ada ruang untuk tanya soalan, you all tanya. Tapi in between nak habiskan modul modul tu mungkin dalam setengah jam saya akan refer dekat chat. So apa soalan-soalan yang you all nak tanya. Uh, jadi untuk hari pertama ni memang ah uh, bukannya nak kata saya nak laju tak. Kita kena habis gap modul 4 ni. Kalau uh, kalau tidak besok dah mula lagi laju. Jadi hari ni kalau kata hari ni dah banyak, besok lagi banyak. Uh, besok lagi banyak, seterusnya lah dan kepada mod hari hari yang kedua, hari ketiga, hari keempat dan hari kelima. Okey, a uh... Doktor saya ada soalan sikit. Okey. Boleh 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 sila. Lain tak pernah clear sangat dokter tu. doktor akan okay. Kan ajar. Okey. Um, kekangan saya ialah ah, nak enak. cari journal related to my field, especially on the article that I write. Um, doktor akan cover tak? Sebab saya memang blank sangat nak cari journal. Kata cari kat Scopus cari. Memang cari tapi what will be the kata key keywords? dia yeah, jadi okay, saya itu, terpaksa kadang rujuk dengan orang yang dah buat general general jadi saya rasa I, i really need that knowledge lah kalau doktor boleh share lah okey yang tu memang hari ni itu dekat, dekat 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 consider yang dekat modul 3 modul 3 especially tapi modul 1 dan modul 2 pun saya dah jelaskan dah okey yang purpose doktor punya soalan tu ada dekat uh, modul hari ni eh modul hari ni okey kalau lepas kursus masih boleh berhubung dan bertanya boleh And Catherine nak tanya. So kita jangan keluar pada group WhatsApp lah. So you all better tanya dekat group WhatsApp lah. Kenapa saya suka tanya dekat group WhatsApp? Sebab soalan kita ni, jawapan tu juga akan dikongsi oleh semua lah. Tapi kalau ada personal issues, yang uh, contoh lah, uh, uh, hal-hal sensitif dan sebagainya, ah uh, yang tu boleh direct WhatsApp saya. Eh? Hmm, okay, uh, ada yang tak dengar tu mungkin first time guna Zoom. Ah uh, better you keluar, atau you masuk balik sebab ada mungkin ada satu button yang you tak klik iaitu audio. Uh, jadi biasanya kalau kat Zoom dia suruh klik admit apa, ada button tu. So you kena okey okey button tu. Kalau you tak klik button tu mungkin ada yang tak dengar dan sebagainya. It's okay. Sebab saya akan monitor juga benda ni kalau kata you masuk saya akan approve. Okay. Ada hal-hal lain? Uh, perlu publish paper kat uh, web of science SEM ni uh, minta tunjuk aja. Okay submit tak ada masalah. Uh, jadi Uh, kita akan tunjuk tapi kena jelaslah ah uh, mungkin kat sini yang 21 modul ni akan bantu kita dari segi kualiti artikel. Yang saya bawa adalah kualiti artikel. So kita bukan tulis artikel sebarang saja. Dan uh, dari segi tajuk sampailah ke appendix dan reference kena berkualiti. Jadi isu kalau batch 1 dan batch 2, isu paling besar adalah citation. Citation. Siapa yang kita cite. So citation sangat penting. Dia menggambarkan kualiti. Kalau kita cite bahan-bahan yang Jurnal-jurnal yang biasa Ataupun bahan-bahan yang dia tak kenal Isu dia sekarang Kalau international ni Dia tak kenal dia tak kenal, dia Maksudnya dia tak familiar Dengan jurnal yang kita cite ha, Jurnal yang kita cite Mungkin ada ha, sebahagian Mungkin ramai yang buat kajian Contoh berkaitan dengan sejarah Undang-undang uh, uh, Berkaitan dengan agama Kadang-kadang sumber-sumber Bahan-bahan tu adalah bahan yang tidak uh, Kita panggil apa ya Online Ha, jadi bahan-bahan tu buku-buku lama dan sebagainya. Bukan tak boleh, boleh. Ha, kita tahu benda tu boleh dalam pengajian ilmu, boleh. Tapi diorang ni nak tengok. Takkanlah orang kata kebanyakan tu sumber-sumber yang dia tidak pasti. Ha, jadi dia nak sumber yang pasti. Kemudian sumber online ada, tapi sumber yang lemah. Sumber yang lemah. Jadi uh, chief editor dan editor tahu kalau dalam bidang ni siapa yang you patut cite. Jadi ha, dekat sinilah berlaku isu yang bahawa kualiti kita akan jadi sedikit lemah jadi sebabkan artikel kita uh, tidak diterima. Jadi saya mengambil consider eh kalau sepanjang tempoh pengajian kita 5 hari ini kita bukan jadi diri kita sahaja iaitu jadi sebagai penulis. Saya nak bawa you all semua jadi watak dekat publisher. Macam mana rupa reviewer? Macam mana gaya chief editor? Macam mana kehendak publisher? Jadi bila kita faham apa yang reviewer nak apa chief editor nak? Apa yang publisher nak? Baru kita boleh fulfill. Kalau kita kata kita dah fulfill, artikel dah siap. Tapi artikel tu tak selari keinginan daripada reviewer. Tidak memenuhi kepada chief editor dan publisher. So benda itu tak berjadi. Dia tak menjadi. Ha, jadi kita nak supaya apa yang kita tulis memenuhi spek orang. Kadang-kadang you tulis over. Over maksudnya kita rasa benda itu berkualiti. Tapi itu yang tidak diingini oleh publisher. Publisher simple je. Kalau artikel yang you tulis ni, dia tahulah sebab dia because of experience, artikel ni tak ada siapa nak baca dia kata. Ataupun kurang nak baca. Kalau artikel macam ni siapa nak cite? Jadi dia takkan terima artikel kita walaupun artikel kita sangat-sangat bagus. Ha, dia kena tahu apa orang nak, apa yang publisher nak. Dalam kes ni pun kalau kita meniaga, kalau kita rasa produk kita bagus tapi tak ada orang nak beli, customer tak nak, demand tak ada pun tak jadi. Ha, jadi kat situlah kita akan belajar hari ni untuk lengkapkan 21 modul tu. Kan? Saya kena hantar empirical paper ke WAS, banyak kena belajar. So kalau empirical maksudnya data lah. Catherine ada tanya soalan berkaitan empirical iaitu maksudnya you kena terbitkan artikel tanpa data. Tapi kalau you nak tahu, banyak jenis artikel tanpa data. Ha, jadi kalau kat sini ada yang SEM 1 pun tak ada masalah. SEM 1 pun boleh terbitkan artikel. And, Uh, ada soalan tanya saya langsung blank tak apa kita start pada kosong tak tahu nak buat artikel jurnal dan terbit langsung tak tahu tolong ajar okay uh, kita akan mula dari awal lah maksudnya kan tapi salam kena take, kena kena apa Assalamualaikum ada soalan, ada soalan. Yeah. ha kalau macam prof cakap tadi artikel tanpa data kan maksudnya descriptive paper maksud macam saya sekarang ni saya tengah buat apa uh, kos Cosworth lah, PhD in the same, jadi paper saya tu uh, in progress lah, maksudnya chapter 1, 2, 3 tu dah in progress Jadi maksudnya tengah collecting data sekarang, jadi ya. kalau paper saya tu, maksudnya kalau saya buat yang paper chapter 1 jadi part 1 I ambil some of the data project uh, yang kita dah buat, maksudnya boleh ke tak, I ambil macam google map, uh, google form kan, kita buat questionnaire dalam bentuk google form kita masukkan dalam part 1 tu. Dengan satu lagi paper tu. Yang part. Uh, chapter 2 tu kan. Lebih kepada. Literature review kan. I yeah, buat yeah. dalam bentuk. Systematic review. Maksudnya dalam bentuk macam tu. Boleh kita keluarkan. Dua paper macam tu. Boleh. Tak ada masalah. Ah, uh, banyak. Uh, kalau siapa yang belajar. Doctorate. Doctorate education ke. Doctorate engineering. orang assignment dia. buat tiga. Ah, assignment. Oh, assignment. Buat, buat tiga lah. Satu maksudnya. yang Contohnya kalau nah, saya ambil kelas. Ambil kelas satu subjek. Siapa yang buat doctorate itulah kelebihan dia. So hmm. dia bila buat doctorate, dia kena buat assignment. So assignment hmm. tu dia convert tugasan, hmm. tugasan. Ha, jadi artikel jurnal. Tugasan, tugasan. jadi tugasan tu bukan berbentuk macam kita collect data, interview ke, soal sidik hmm. ke tak. So dia buat review ya, yeah, critical review. Okay. Critical review tu is something like discussion lah, dia tak boleh lah reporting. Jadi dal dalam dalam case ni kita ada jenis, yang itu kita akan cover pada esok. Modul okay. 5. Modul 5. Okay, thank you, Paul. Okey, modul 5. Insya-Allah. Eh. Yang tu yang dikatakan dia jenis-jenis. Tu modul 5 hari hari uh, pagi bagi besok. Eh, yang tu dekat modul 5. Eh. Okey, uh, saya rasa saya kena mulakan. Saya risau juga kalau kita kita lewat mula nanti saya takut kita akan drag lagi-lagi yang sesi pagi ni. So sesi pagi ni memang lama sikit. Uh, tak heran eh kalau modul 1 ni memang tak sempat saya nak cover sampai jam saya target dalam pukul Pukul uh, pukul, pukul 12. Ha, contohnya, ataupun pukul 11 kalau tak sempat, tak apa sebab modul 2 ni, dia tak lama modul 2 ni tak banyak, jadi kalau ikut season lepas, modul 2 pun saya buat cover petang, jadi kalau modul 2 tu saya cover petang, tak ada masalah, sempat lagi kita nak cover ha, sebab uh, modul 2 dan modul 4 adalah modul kecil modul 3 tu sedikit besar lah, ha, jadi sebab tu saya letak dia dekat, tapi modul 1 ni memang saya tak nak tak nak jadi you all uh, rasa ada yang tak faham uh, sebab yang ni bagi saya ni asas sebab inilah yang tempat kita nak hantar. Eh buat pengetahuan semua, inilah tempat jener-jener yang kita nak hantar. Kita akan hantar design direct. Kita akan hantar dekat Springer, kita akan Taylor and Francis, Emerald in the sign Sage Wiley. Biasa kita belajar, kita belajar tempat senang. Eh tapi kalau khusus untuk TOT ni kita belajar tempat susah. Susah bagi orang, susah bagi orang yang rasa susah. Jadi kita bila dah lengkap uh, Modul 21 ni kita tak akan rasa susah. Tak akan rasa susah. Ha, jadi orang yang tak belajar ataupun tak usaha untuk hantar di sini kita akan rasa susah. Tapi kalau kita yang hantar tak ada. Jadi kalau dekat a uh, personalilah ramai yang WhatsApp saya lepas lepas TOT 1 TOT 2 dah dah terbit. Ha, jadi dia kata betul lah dia kata memang benda ni sangat penting. Selama ni dia kata tulis artikel tapi tak berani hantar kat sini. Ternyata hantar sekali tu terbit. Ha, itulah dia pun tak tak saya pun cakap saya hantar pun banyak kali baru dapat terbit. Tapi tak tahu rezeki dia orang. Eh, because of dia ambil tips di sini So sekali hantar dia kata dapat terus minor. Ha, jadi dia kata betul lah. Dia dia kata saya saya yakinlah lepas ni dia tak tanya saya dah lah. Kebiasaan dia kalau dah lengkap 21 ni dia tak tanya saya lah. Dia dah tahu apa dia nak kena buat. Kalau dia tanya juga soalan saya kata refer balik modul 2, refer balik modul 4. Ha, jadi kalau betul-betul dia follow benda ni memang dia dah akan dapat. Eh? Okay, Okey, tinggal rajin je. Ha, kalau saya malas, saya pun tak dapat. Eh, Uh, kata, kenapa Pak Cik tak dapat terbit artikel sebab saya malas. Itu uh, jawapan dia. Kalau saya rajin memang dapat. Uh, jadi isu tu je tinggal. So tinggal kita lah siapa yang dah habis modul 21 ni, siapa yang dapat tak dapat tinggal rajin dan malas. Kalau tanya saya, rajin tu ada banyak sifat lah. Ada yang rajin sekali buat terus berjaya. Ada yang konsep rajin kena 2-3 kali. Itu uh, biasalah dalam proses nak mendebitkan artikel. Okay. Uh, universiti saya kena terbit di Scopus yang lain. Okay, yang tu tak ada masalah lah. Memang kita target memang untuk Scopus dengan Web on Science. Okey, kita mula ya. Eh. Okey, video ni ada rakaman. Video ni ada rakaman sesi pagi dan sesi petang. Jadi satu hari ada dua video. Video tak panjang lah. Sesi pagi satu video, sesi petang dua video. Jadi saya usahakan nak tutup satu modul tu sampai habis. Takkanlah kata modul satu tu sambung petang kan? Kalau boleh modul satu dalam pagi kalau tak sempat modul dua, modul dua terus bawa petang. Saya takkan bawa modul dua tu separuh pagi, separuh petang. Tadi takut dia tak sedap lah dekat video tu kan ada dua video. Okey? Alright. Jadi kita mulakan yang pertama kita nak tahu tentang database artikel jurnal di Top Publisher. Okey, bagi mungkin ada yang sebahagian kecil dekat sini dah dah pernah tengok uh, ataupun join kursus saya berkaitan dengan database. Uh, cuma dekat sini dia lebih detail lah. Uh, mungkin dalam kelas-kelas saya database tu mungkin saya tak cover detail. Uh, yang hari ni untuk TOT memang detail. Sebab you all akan jadi trainer. Uh, so jadi trainer ni ramai yang akan jadi trainer lepas ni nak guna slide ni gunalah tak ada masalah saya bagi ah ha, kan ha, jadi dia kata boleh tak tak sempat baru ni ada 2 3 orang dia kena cover not, kena cover dekat universiti so universiti tu uh, nak uh, nak cari speaker yang boleh ajar benda ni dia kata dia nak dia, dia nak jadi speaker tu boleh tak gunakan slide ni saya, saya gunakanlah ha, untuk peserta TOT saya bagilah untuk gunakan slide-slide ni untuk buat pengajaran ubah suai dan sebagainya tak ada masalah eh Okey, sedikit background tentang web of science. Saya tak nak pergi terlalu detail. Okey, web of science ni dulu dikenali sebagai Thomson Reuters. And so ada peralihan share sedikit. Jadi nama Thomson Reuters tu kena tenggelam. So kena ganti dengan Clarivate Analytics. So web of science masih kekal, tapi kena be careful. Nanti saya tunjuk apa yang dikatakan sebagai web of science. So ada yang recognise, ada yang tak recognise. So kita kena tahu takut nanti kalau you pergi conference contohnya ataupun mana-mana orang buat marketing dekat email, dia kata journal ni web of science, sekali you hantar benda tu fake. Benda tu tak berlaku. lagi saya akan explain. So dia cover bidang science, uh, bidang science social, art and humanities. Ha, jadi kalau memang dalam web of science ni dia pegah dia pergi pada empat kategori. Walaupun tiga kategori utama iaitu bidang science. okay? yang kedua adalah social science. Bidang yang ketiga adalah Art and Humanities. Yang keempat ni bukan bidang tapi dia kategori Web of Science juga yang berkaitan dengan Emerging Source Citation Index tu. ESCI. Tapi nak katakan dia cover semua bidang lah. Ini ada bidang Science, Social Science dan Art and Humanities. Okay. Okay, uh, to basic. Saya tak nak pergi terlalu lama tentang web of science sebab ada lagi perkara, banyak lagi perkara penting. Okay, empat saja ni dia terima. Ha, kalau you pergi mana-mana, make -mana, sure kalau ada segi ranking eh, ranking yang paling tinggi adalah nombor satu ni lah, Science Citation Index. Uh, ha, ni biasa orang ada dalam bidang sains lah, impact factor dia sampai 22, uh, ha, ni bidang sains. Bidang yang kedua adalah bidang social science, social science citation index SSCI. Okey, bidang yang ketiga. Saya susah juga nak kata bidang kedua dan ketiga lah. Saya mungkin boleh kata dari segi seniority, kan? Right? Sebab kadang-kadang art and humanities pun ada yang bagus daripada social science ada social science yang bagus daripada science and technology index okay? ni bidang lah kita kata nombor tiga adalah art and humanities index EHCI dan last sekali adalah emerging Social Science index bermula tahun ini EHCI bukan biasa-biasa dah eh, yeah. dulu orang kata EHCI ni uh, tak tak boleh syarat bergraduat ada orang kata universiti tak nak terima ni sebagai web of science okay? sekarang terima kerana EHCI dah ada impact factors Dulu tak ada impact factors ESCI ni sekarang dah ada impact factors. So bila you jumpa ataupun orang cakap supervisor cakap oh kita nak ada impact factor, automatic kalau sebut impact factor web of science. Eh yang empat ni. Uh, kalau kata oh saya nak kalau Scopus, Scopus kita tak panggil web, kita tak panggil impact factors. Eh, impact factors tu untuk web of science. Dulu orang kata oh nak impact factors tak boleh hantar ESCI. Sebab ESCI tak ada impact factors Sekarang ESCI dah ada impact factors. Eh Okey, yang ni tak diiktiraf. Ha, ni yang tak diiktiraf. kan? Ni be careful ni. Ah, ha, dia kata jurnal ni web of science. Memanglah web of science tapi semua benda ni. Ah, ha, biology, biology preview, uh, chemical reaction, current content, semua ni belum lagi diiktiraf. Yang yang selalu ni zoological record. Memang web of science tapi tak boleh yang syarat bergraduat bagi pelajar ataupun lecturer untuk kirakan sebagai maira ataupun kenaikan pangkat yang empat ni je. Empat ni saja. Eh? Ha, jadi yang yang ni ni jangan jangan hantar lah. Jadi dekat sini lah penting bila you nak hantar. Sebab tu kalau you hantar dekat top publisher saya tak risau. Yang kita nak hantar tujuh tu. Ataupun ada lain-lain yang saya sebut nanti. Saya tak risau. Sebab benda tu memang jarang lah berlaku benda ni. Jadi tapi kalau you hantar dekat jenis-jenis yang bukan di tempat yang yang okay. Okay maksud saya bukan established lah. Dekat situ kena be careful yang ni. Banyak yang international conference be careful dengan term ni. Eh? Aku nanti itu salah hantar. Memang betul. Dia tak tipu. Dia kata we're outside betul tapi web sent tak diiktiraf. Ha kan. okay. Alright. Ada soalan-soalan tapi ada soalan-soalan tu yang saya rasa macam tu saya hold dululah eh. Okey, ni ni link dia yang kita nak cover untuk web of science. So untuk uh, modul satu yang pertama kita ada banyak uh, yang kita nak cover database. Database yang pertama adalah web of science. Ni dia punya link, okey. Slide saya akan bagi eh sebab saya punya konsep uh, saya saya akan bagi slide tu uh, nanti kita take five nanti kita ada take five atau take 10 minutes uh, in between tu sampai 2 pukul 12:30 nanti nanti saya akan bagi slide yang pertama saya ada bagi eh okey okey create account okey create account ni nanti kita ada specific uh, modul iaitu modul 2 Cuma yang saya create account ni nak bawa Kalau kita nak masuk web of science You kena register dulu Itu uh, tu masuk dia eh? Jadi nak register tu kat sini, ni, ni muka surat depan lah eh? Jadi kalau orang kata muka surat depan ni dah berubah, mungkin dia lah Kita tahulah orang-orang buat website ni Kita buat hari ni, kita buat semalam Hari ni dia dah tukar lah interface, dia tukar kala-kala je Tapi kedudukan ni masih sama Jadi dekat bucu paling kanan, atas create free account So you kena create free account lah Walaupun create free account ni tak adalah sehebat -se -se orang yang dapat access Contoh universiti kan eh? Ha, jadi ada dengan universiti Biasanya universiti RU Dia boleh access Ada universiti yang bukan RU Kadang-kadang Ialah because of budget universiti So dia tak boleh access ha, Jadi kalau nak beritahu Kita boleh guna juga uh, Create free account Untuk kita dapat access ha, Tapi access kita sangat-sangat limited Betul-betul uh, Web of Science ni buat duit uh, Berkaitan dengan uh, Isu yang berkata Assessment dalam ni Okay So kalau you perasan sekarang Ada interface yang kita tak cover So kita akan cover juga hari ni tapi ada part yang kita akan cover petang nanti. so ini nak tunjuk kita kalau masuk tempat orang, datang rumah orang kita kena register dulu. Okey. Macam mana register? Macam biasa dan bila you klik tadi dia akan keluar paparan ni. Kalau you dah ada username password teruskan, yang tak ada klik register dulu. Eh klik register dulu. So bila klik register you kena fulfill lah semua maklumat. Maklumat ni je, bukan maklumat banyak pun. Dia nak kitanya email address, kemudian first name, last name dan kita punya password. And so bila you dah, dah dapat register Nanti nama you akan keluar macam ke Welcome Nurul Fazli Habibin ha, Jadi bila dia akan keluar kat sini lah Bucu atas ni common lah Macam biasa lah bila kita register web, web base dia akan keluar nama kat atas ni Okay sekarang kita nak buat search journal ha, Search journal Okay search journal Okay bila kita pergi dekat website tadi tu and Kita dah masuk kat website yang saya bagi link tadi Kita boleh buat search kat sini ha, Nampak sekarang dah penuh kan Sebelum tu you kena search lah and Search je kat sini you nak check betul tak jurnal tu web of science kalau you search nama jurnal kat sini tak ada tak ada keluar apa-apa maksudnya jurnal tu bukan web of science lah ha, jadi kalau kat sini saya type c o g e n t cogent ni salah satu open access jurnal dekat Taylor and Francis ha, sini saya, saya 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 explore je lah saya pun type c o g e n t lepas tu saya klik search ha, keluar lah paparan ni bila keluar paparan ni, saya nak cerita dah sikit apa cerita, apa maklumat dia. You akan jumpa. Pertama, you dah masukkan keywords ataupun nama jurnal. kan jadi bila you dah search dia akan keluar result so keluar result 15 Ha, maksudnya 15 tu adalah bawah-bawah dia lah. Jadi saya tak bolehlah screenshot 15 tu. Okay. Jadi paparan yang pertama ni tunjuk okay, publisher Kogan ni daripada Taylor and Francis. Okay. Ha, ni nombor ISN dia ni. Jadi kategori Humanities. Ha, jadi oh Kogan ni sesuai lah bidang sains sosial. Dan juga ada multidisiplin. Okay. So ni kategori mana? Web of Science Emerging Source Citation Index. Okay. Tak apa. ESCI ni sah, macam tadi kan, kita nak tahu jenis sah tak sah, oh ESCI tadi sah, dia kat kategori kat sini kategori no. 4, okey lah sebab kategori nombor 4 pun okey jadi kategori yang okey jadi kita dapat tahu juga maklumat belah kiri ni boleh filter, kalau nak filter lah, kategori open access ke kategori lain-lain so boleh filter, so bila nampak warna orange ni, open access masuk jurnal ni, siapa-siapa yang pergi kat jurnal ni, kalau nak baca artikel dan sebagainya, boleh dapat full text, sebab dia kategori open, open access Okay, dekat bawah tu kalau you nak share maklumat ni boleh. Dekat social media ataupun view profile page. Dalam kes ni, kalau lepas saya search, saya dah check. Okay, ni jurnal yang betul, jurnal yang sah. So, ni memang betul web of science. Jadi, saya klik dekat view profile page. So, kita klik dekat view profile page. So kita akan dapat maklumat lain uh, Maklumat detail lah Oh ini ni detail-detail lah Aim dia dan sebagainya So ni maklumat yang kita ada lah uh, Jadi you boleh tengok dekat sini Kata kalau kau nak pergi kat journal website Kita klik kat journal website Kita nak tengok kat journal tu kan So dia bagi general information Kita klik dekat journal website So journal website tu uh, Ada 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 lagi lah maklumat yang boleh detail Okay saya try yang kedua Tadi saya dah try Kogan Okay, saya nak try lagi nama, uh, bukan nama jurnal lah, tapi keyword. So, saya type je kat sini, Automotive Technology. So, dalam Automotive Technology tu dapatlah jurnal ni. Yang atas sekali ni, International Journal of Automotive Technology. So, kita tengok dia based pada Korea, so, uh, so apa Society Automotive Engineer. So, dekat bawah tu Science Citation Index. So, jadi ni yang nombor satu tadi. Ha, jadi nombor satu saya nampak tak additional web of science tu current content engineering computing essential science indicator tu tu lain-lain so kita nak tengok yang core core collection saja nak tengok core collection saja ha, jadi journal ijat ni daripada web of science jadi macam biasalah kalau nak nak detail kita boleh scroll down kita dapatkan maklumat-maklumat lain ha, jadi first thing first kalau kawan kata betul tak jurnal ni web of science Betul ke tak? Kita dah tahu dah. Okay, kita pergi dekat website, kita type dia nama tu. Kalau kita type keywords atau nama jurnal tu, tak ada dekat bawah tu nama jurnal tu, maksudnya dia bukan web of science. Ha, so lepas ni jangan jangan risau lagi. Semudah itu saja. Eh, macam mana nak tahu jurnal ni web of science atau tidak? Pergi dekat link, search kat sini. Kalau ada, ada. Tak ada tu maksudnya tak ada lah. tapi nak double check, kalau ada, check kat bawah ni. Ah, ha, dia betul tak empat kategori itu. Itu je yang kita kena buat. Tu nombor satu. Kan? Jadi kalau kalau kita nak hantar jurnal web of science, ha, masuk kat sini bidang kita. Kan? Macam saya ni saya tak letak pun International Journal Automotive Technology. Saya letak automotive technology je. Ha, jadi kat bawah ni akan temulah jurnal web of science. Okey. Jadi kita kita nak hantar jurnal web of science itu je. Ha, pergi dekat website dia, ha, mjlclarivate.com ni. Lepas tu buat search. And buat search uh, Kita punya keyword Atau nama jurnal Ada setengah tu Kita nak double confirm Jurnal ni betul ke Index web or Kita type nama Nama jurnal penuh kan Kalau tak nak nama jurnal penuh Masukkan keyword Macam ni aje. Automotive technology pun Kita boleh buat search Kita cari dalam tu lah Oh jurnal ni ha, Betul lah jurnal ni ha, Jadi Kita nak dapat tahulah So kita boleh dapat detail Information juga kan? Okay Okay saya kena pergi macam ni, eh. saya tak boleh pergi terlalu slow sangat. Ha, jadi kau takut nanti tak habis. Okay, saya try yang ketiga. Saya type operation management. Okay, sekadar nak tunjuk bahawa kita boleh dapat core collection tu lebih daripada satu. Nampak ada dua. Science citation index, dia juga social citation index. Jadi general operation management ni, orang bidang sains pun boleh hantar, orang bidang social science pun boleh hantar. Sebab dia ada dua index. Kalau kita ada empat tadi index, ni nombor satu, nombor dua. Kategori science citation index nombor satu. Social science citation index kategori nombor dua. Ha, jadi kita tahu lah jenis operation management ni ada dua, dua index pun boleh. Indeks index ni kalau dia ada empat-empat pun tak ada masalah. Kan? Okay, ini contoh jenis-jenis orang kata journal kat Malaysia lah. Kan? Kita kenal kan ni dekat Akademika. Kan? Akademika ni dekat silap saya dekat UKM. Ha, betul lah, penerbit Universiti Kebangsaan Malaysia. So, dia Emerging Source Strategy Index. Jadi, ada juga journal kat Malaysia ni yang ada ESCI Okay, Al-Shajarah. Ha, ini daripada uh, Islamic University, UIA. Ha, kan? Uh, jadi dekat sini Art and Humanities Citation Index. Art kategori nombor tiga. Uh, ini Emerging Citation kategori yang keempat. Uh, jadi kita boleh tengok juga. Kan. jadi boleh type lah uh, untuk jurnal-jurnal tempatan dan sebagainya untuk kita tengok sama ada jurnal tu betul tak berindex Web of Science ataupun tidak. Macam kalau you nampak sekarang ni, saya ada buat filter. Saya buat filter uh, saya buat filter kat sini adalah Malaysia. Saya nak tengok sejak saya kat saya type dia Malaysia dia akan keluarlah semua jurnal web of science daripada Malaysia. Ah, ha, itu kelebihan juga. Kita boleh buat search. Search ni tak semestinya kena nama jurnal Nak search nama Malaysia pun boleh. Saya filterkan Malaysia dan saya kita tahu lah jurnal Malaysia yang ada Web of Science. Okay. Okay, kita download. Dekat atas ni, tadi kita buat search journal dekat kategori nombor satu. Sekarang ni klik bahagian download. So, kenapa nak kena download? Ha, ni lah cerita dia. Klik dekat download. Ni semua dekat dekat interface awal-awal ni. Tadi kita dah buat search journal. Yang kedua kita klik download. Download ni bukan apa. Ha, ni, dia dapat keluar benda ni. Sekarang ni, download dia ni. SCIE, SSCI, AHCI, ESCI. Dekat paparan ni, you, kenapa? Oh, saya nak dapat jurnal web of science lah. Ha? Download dah semua ni. Dekat sini, you tahulah. Senarai jurnal-jurnal yang berindak SCIE. Senarai jurnal-jurnal yang berindak SSCI. Senarai jurnal-jurnal berkaitan Art Humanities Citation Index, Emerging Source Citation Index. Lagi kita ni, nombor satu... Kita nak buat untuk diri kita sendiri. Kita nak hantar artikel. Ha, okay, lepas ni you all jadi trainer. So, bila orang tanya kita, macam mana nak tahu jurnal tu web of science? You tahu. Yang cara pertama tadi gunakan search. Yang kedua, pergi dekat download. Kita download semua ni. Ha, jadi, orang tahulah senarai jurnal-jurnal tu. So, jurnal ni kalau you download dalam format Excel. Dalam format Excel. Jadi, you boleh tahulah. Excel ni bagus. You boleh buat search dalam tu. Ha, boleh, buat, boleh, buat sort, boleh buat sort dan sebagainya. Ha, jadi, itu kelebihan menggunakan Excel. Saya lebih suka lah kalau dapat apa-apa dalam format Excel memang saya suka. And Okey, ini secara keseluruhan, yang ini data saya ambil tahun lepas iaitu tahun 2020. Secara keseluruhan Web of Science ni ada empat indeks utama core collection kita panggil. Keseluruhan ada 22353 dan Malaysia ada 89 atau ini saya silap ni, bukan 0.4, 0.0 maksudnya 4% saja. Maksudnya jurnal kat kita ni uh, jurnal web of science ni ada 22000 mungkin extra mungkin dah bertambah sikitlah sekarang ni mungkin dekat dekat 23000 tapi Malaysia ada 89 iaitu cover 4% eh bukan bukan 0.4 patutnya 0.04 sebenarnya kan 4% je Malaysia cover it's not bad lah maksudnya Malaysia mewakili 4% daripada 100% jurnal berindeks web of science jadi kita tak adalah banyak orang kata banyak tak jurnal berindeks dekat Malaysia kita ada 4% je Ah ha, tu kalau orang tanyalah. So kita ada 96% lagi dekat luar, kan? Eh? Okey. So journal ni ha, inilah kelemahan kita. Kita tak boleh dapat access benda ni. Ha, uh, citation Q1, Q2, Q3, Q4 ni kita tak dapat nak access. Sebab dia kena bayar. Ha, jadi ada setengah universiti yang langgan, ada setengah universiti yang tak langgan. Ha, okay. Okay. Biasanya dia akan keluar kat sini lah. Okay. Inside Journal Citation Report. Okay. Kita ni, library kita saja yang boleh access benda ni kalau langgan. Ha, kalau kita kita ada username dengan password, kita boleh langgan lah. Ini problem kita nak dapatkan uh, web of sign Q1, Q2, Q3, Q4. Sekarang berkira. Dulu dia bagi free report. Sekarang report pun tak boleh nak access. Ha, kan? Okay, dia akan keluar macam ni lah yang terbaru kan. 2021 journal citation report. Ada dalam, bahan, ada dalam uh, kalau pergi kat website tu adalah maklumat. Ini additional uh, yang kita nak baca lah. Okay, tapi yang ni saya, saya tunjukkan yang terbaru lah. So dia ada lebih kurang a uh, Journal Citation Report 2021 kita ada 20942. So 2007 title with the first time Journal Impact Factor maksud ada. Maksudnya dah ada. Banyak jurnal yang dapat impact factor dah ada 207 melibatkan 113 country and uh, kemudian ada 254 kategori, uh, research category. Okey, ini dari segi infografik dia lah. And, uh, ada 9,500 jurnal sains, ada 3,511 jurnal dalam bidang social sains, ada 1,784 dalam bidang art. Jadi uh, kalau orang kata bidang sains social tak banyak jurnal web science, you kira lah. Kalau campur dua ni, kita dah nak dekat-dekat dah dengan sains jurnal. Of course, sains jurnal banyak pilihan lah. And, tapi jurnal social sains dengan art pun banyak. Eh? Okey, uh, ni dari segi lah kalau kita ada, ada boleh sign, in, kita boleh sign in lah. Eh? So, uh, yang ni kita akan masuk sesi petang nanti, uh, iaitu kena register publord. Nanti saya akan tunjuk lah macam mana kita nak register. Kalau kita, contohnya kalau kita dah ada artikel jurnal terbit di Web of Science, kita kena ada akaun. Uh, jadi, orang nak check saya, betul ke si Fazli ni ada jurnal Web of Science? Orang nak check. Eh, kita punya bos, kalau kata nak jadi pesyarah, universiti nak check. Betul tak kita ni? Nak pilih kita lah, nak pilih, nak panggil interview, nak jadi pesyarah. Jadi dia akan check dekat Pablon So kita ada tak terbit artikel ha, Jadi kita ni kadang-kadang tu dekat CV kita Kita kata ada jurnal web or sign Dia kata betul ke ha, Dia orang boleh check sendiri dekat Pablon ha, Dia orang boleh check sendiri Okay nanti yang ni sesi petang dia lah Okay ni rupa je lah ha, Rupa kalau kita dah register uh, Web or sign Kalau web or sign research ID ni Kita dapat ID kita ha, Dan kita akan dapat account ni lah Ini ha, yang, yang lama ni saya screenshot Ada yang lebih detail Tapi akan keluar benda ni lah Ah so dia kau tahu berapa jumlah publication, berapa citation, berapa h-index. Biasa h-index ni lah. Kan kalau jadi pesyarah biasanya kalau jadi profesor madya tak silap saya 5 h-index. kalau nak jadi profesor ada 10 h-index. tapi dia bergantung pada budi bicara lah nak jadi pasal kenaikan pangkat you tahulah. Ah kan kita kita nak jadi perdana menteri pun KPI pun kita tak tak tanya pasal h-index. So benda-benda ni hatta be budi bicara jugalah tapi dalam akademik So bila kata nak cari pakar dalam akademik, pakar dalam bidang, dalam konteks akademik, bukan pangkat eh, dalam sesama akademik memang orang tengok h Index lah. Jadi jadi pakar rujuk. jadi pakar tu kena betul sikit, pakar rujuk. Pakar rujuk bidang memang orang tengok citation dan h Index, eh. Okey, kita pergi Scopus. Eh, kita pergi Scopus. Tadi Web of Science, sekarang Scopus. Okay, mungkin kat kursus-kursus dekat universiti lain, you dah belajar dah apa tu web of science. Saya cuma cover benda yang utama saja. Kita nak tahu betul tak jurnal tu web of science. Okay, kemudian kita nak tahu macam mana nak tahu jurnal tu kategori yang recognize dengan tak recognize. kita boleh download, dapatkan senarai-senarai jurnal yang berindek. Science Citation Index, Social Science Citation Index, Art and Humanities Index dengan ESCI. Ha, jadi kita pun dah download benda tu, jadi kita dah selesai dah. Saya dah tahu dah apa senarai jurnal-jurnal bidang sains sosial yang berindek web of sains. Dah ada dah. Ha, okay. Kita pergi pula Scopus. Nah, kita pergi pula Scopus. Bila sebut Scopus ni, uh, sebelum tu eh, saya nak cerita, tadi web of sains, dia sang, dia ada beberapa orang kata, orang, ada orang panggil subsidiaries, ada orang panggil family products. So kalau you pakai EndNote, EndNote tu dia daripada Clarivate Analytics maksudnya empunya um endnotes um tu adalah daripada jaringan ataupun subsidiaries daripada uh, Clarivate Analytics. Kalau Scopus ni milik dia Elsevier. Ha, ni, Scopus ni milik dia Elsevier. So Elsevier ni selain dia memiliki Scopus, Elsevier ni memiliki apa? Dia memiliki Sign Direct. Ha, kalau you biasa jenis Sign Direct tu Elsevier punya. Kalau Scopus ni Elsevier punya. Mendeley, Mendeley pun Elsevier punya. Ha, jadi nak beritahu kenapa Web of Science, kenapa Index Scopus ni sangat pentingkan rujukan. Yelah, Web of Science dia ada kaitan dengan Endnote. Kalau Scopus dengan Elsevier ni berkaitan dengan Mendeley. Jadi Endnote dengan Mendeley ni adalah pengurusan rujukan. Reference tools. Jadi dia tak nak kita salah citation, salah dekat reference. Ha, jadi tips tu yang jelas. Kalau citation kita tu salah typo dan sebagainya, Okay, referen kita tak lengkap. Biasanya jenis web of science dengan scopus ni awal-awal lagi dah membuat keputusan untuk menolak artikel kita. Nah, ha, Sebab dia orang dua ni mana pegang? Kalau senang je, Xavier dia, dia, memiliki Mendeley. And Clarivate Analytic dia memiliki end notes. Jadi you kena tahu dua kuasa besar ni sangat mementingkan rujukan. Jadi bila you, you masuk dekat rujukan yang dia tak boleh temukan, dia sistem kau. Bila dia nak buat hyperlink, semua citation kita tu eh, referen kita tu Dia nak buat hyperlink Eh tak boleh nak hyperlink Sebab dia tak boleh tahu Kat mana asal-usul jurnal kita ni ha, tu ialah saya kata Lelah um, sebab keputusan uh, Tak apalah Kita reject lah ha, Jadi tu kena faham Sekarang ni zaman Zaman teknologi Yang semua orang nak buat Nak buat pakai HTML Nak buat link eh, nak, nak buat sharing Jadi kalau benda tu Tak boleh nak share Tak boleh nak link Jadi benda tu akan macam Dia terganggu Dengan proses teknologi ataupun nak buat social media punya base ni. Ha, jadi kalau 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 tanya saya itulah publisher sekarang ke arah tu. Jadi sekarang jurnal-jurnal macam-macam lah. Jadi kalau katakan salah satu yang kita familiar, kalau jurnal artikel yang ada online ni, so kita kena ada selain daripada ISBN, uh, tak kisahlah uh, yang ada E ataupun tak ada E. So kita ada macam-macam lagi uh, orang nak orang nak berkaitan dengan uh, OCID, Uh, orang nak macam-macam lah sekarang ni uh, orang nak orang nak ada satu coding supaya orang boleh boleh search journal dan artikel kita tu kan okey uh, ni link dia www.scopus ni link dia okey so dekat link ni ni paparan muka muka surat depan lah okey belah kiri tu ada what is scopus blog so ini you boleh tengok kan kemudian kita ada author search kita ada source dengan create account lagi sekali lah datang tempat orang kan lah, kena register lah ha, kena register dulu macam mana pun kena kena register kalau dah ada register kita ada sign apa maklumat dekat interface tu tu bawah tu scopus discontinue tak payah pening-pening cari jenama ni scopus ke bukan kena tarik balik ke jenama tu check sendiri ah ha, lepas ni tak payah bergantung pada orang lain benda boleh check sendiri kenapa nak tunggu orang lain check so betul ke jenama tu discontinue check terus ha, pergi dekat website tu bawah tu scopus discontinue source list klik ini pun excel kalau ada dalam tu senarai maksudnya jenama tu dah discontinue lah Ha, saya senang je nak tahu jurnal tu discontinue. Kalau jurnal ni akan close corpus, tahu. Eh, macam nujum lah. Tahu lah jurnal ni main-main. Kenapa? Saya kenal jurnal ni. Jurnal ni sebelum nak masuk corpus, dia dua isu je setahun. Ha, dia akan terbit bulan 6 dengan bulan 12. Satu isu tu dalam 10 artikel, sorry. 12 artikel saja contoh je. Tapi bila dia dapat corpus, dia terbit sebulan sekali. Confirm dah salah. Dia ingkar. Mana boleh simply hari tu kau terbit dua isu setahun, tiba-tiba jadi 12 isu setahun. Confirm-confirm mana skopus sebenar kan? Eh, ha, jadi kalau you hantar untuk dua tebik setahun, bila dapat skopus, kena tebik dua kali setahun je. Itu ha, tu contoh. Yang kedua tengok, you kata satu keluaran 12 artikel. Kenapa sampai 100? Hmm, confirm lah jenis ni. Eh, ha, tak bulan ni, bulan depan, tak bulan depan, hujung tahun, kena keluarlah lah je. Yang kedua, jurnal ni bidang engineering. Terang-terang engineering, and te engineering teknologi. Tengok dalam skop semua bidang engineering. Tidiba cerita muzik cak lempung dalam tu. Pasal bahasa Arab ada kat situ. Mana kena? Memang lah general skopus. Ya untuk hari ni. Esok lusa discontinue lah. Yeah, banyak benda yang kita tengok kan. General ni ada perkataan dengan website. Bila kita tengok website. Ada maklumat website yang hidden. Tak jelas. Itu pun kena tarik skopus. Syarat dan skopus website kena maklumat lengkap. And, maklumat editorial board tak ada. Guideline pun tak ada. Uh, website ni kita tengok. Okay batu review review kan kita hantar general review pun macam review macam nak tak nak je review ni ah ha, kan jadi itu pun akan discontinue ah ha, kan jadi kita dapat tengok tengok abstract kita tengok je general tu abstract lingkang lintang bukan abstract dia ada yang pendek ada yang panjang ada yang grammar error dekat abstract ha, itu pun salah satu jenis tu akan discontinue ha, jadi banyak benda yang kita sebenarnya kalau tengok general ni saya tengok dulu oh general kalau student saya kata tak payah hantarlah jenis ni Kenapa? Kawan kata senang. Senang memang senang. Sebab tu orang hantar jurnal ni sebab senang. Kalau jurnal orang nak buat duit, memang kasi senang. Eh, dia pun buat bisnes. Memang memudahkan. Jadi kita pun hantar. Yang dia mudah keluar juga. Discontinue juga. Ha? jadi janganlah kita hantar dekat jurnal yang discontinue. Dia bukan apa. Kalau sakat RM10, RM20 tak apa. Ni semua level-level main ribu-ribu je. You spend RM2,000, Ha, kan? Jadi tiba-tiba discontinue. Ha, kan? Sekarang ni banyak orang cerita tak apalah discontinue. Tapi discontinue bukan tahun ni, tahun lepas. Uh, sorry, tahun, bukan tahun ni kan discontinue. Tahun lepas tak discontinue. Ha, kan? You okay ke? Bila bila orang tengok CV kita, orang buka kat Scopus. Oh, you ada 40 Scopus. Tapi 39 ada discontinue. Ha, jadi tak cantik profil kita. Orang duk tengok profil kita. ih, eh, memang ada 40 jurnal tapi 39 dah discontinue. Ha, tak shock. Ha, jadi biarlah orang tengok dekat akaun kita pergi dekat Scopus dia type nama kita kan ada auto search kan. Orang type orang nak check, you nak jadi lecturer orang type dah nama Nurul Fazli Abidin. Memanglah dia ada 10 Scopus tapi 10-10 dah discontinue. Ha, ini bahaya ni kalau dia masuk dekat Masuk kat universiti kita Mesti dia Dia banyak main cara-cara Macam ni ni Memang lah banyak jenis Tapi jenis-jenis semua Dah discontinue So dia akan effect Dekat kita punya reputation lah Kalau tanya saya Itu yang tak bestnya And So hari ni Kita akan cover Modul yang pertama ni Harap-harap lepas ni Tak adalah kita tersenarai Dalam jenis-jenis yang Disco Discontinue So ada maklumat juga Source dengan create account tu kena buat Okay Ini interface ni kat interface Okay sekarang ni Kita nak buat nombor satu Iaitu kita nak tengok source So source ni ada ada empat kategori kita boleh search by subject, by title, by publisher, ISSN. Ha, so kat sini kita boleh enter, kita boleh type kat sini lah enter subject area. Kalau saya pilih subject area, saya boleh enter subject area tu apa. Kan? Ha, jadi kita boleh tahu lah journal tu betul index uh, Scopus atau tidak. Tadi dah kita dah tengok kita gunakan search dan tengok journal tu index web of science atau tidak. Sekarang ni kita nak buat search journal ni berindex Scopus atau tidak. Okey, mungkin nampak benda ni kelakar tau. Tapi bagi saya sebenarnya dulu pernah lah terfikir saya ingat 5 6 tahun dulu saya nak buat servis macam operator lah. Orang WhatsApp saya ke call uh, katalah saya uh, katalah uh, Yati Yati WhatsApp saya. Uh, Dok tolong check Journal ni scopus atau tidak. Okey, singgit. Kena bayar singgit. Contohlah Tuk nak ambil upah kan. Saya pun taip kat sini. Tanya-tanya. Okey Yati, uh, betul scopus. Okey, doktor saya pun dah bayar singgit kata. Ha, uh, kan? Jadi maksudnya jadi operator lah Kalau tanya saya Boleh buat Tak ada masalah tu servis sebenarnya Ah uh, kan. Orang nak tahu jenis corpus segala ah, Okey, saya boleh check. Okey, saya akan check. Uh, tunggu eh kan? 5 minit saya bagi result. You pun check jenis ni scope, you pun screenshot bagi dekat dia. Uh, jadi orang tu pun bayarlah RM1. Ha, uh, contohlah orang kata, kalau tanya saya tak ada masalah. Itu servis terpulang. Maksudnya kalau ada demand, ada ada permintaan dia. Uh, kalau tanya. Yang kita ni selama ni kita tak tahu. Lepas kita tahu, lah senang je. Memang senang. Type je kat sini. Kita tahulah jenis tu uh, scope ke tidak. Ha, uh, kan? Alright. Jadi, dekat sini kalau contoh tadi saya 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 nak buat uh, subject area saya saya buat click search lah okey uh, jadi kat sini ada filter ada filter untuk memudahkan kita lah uh, nak tengok uh, apa tadi Q1 eh boleh search yang oh saya nak hantar jurnal yang Q1 saja nanti you tick lah yang Q1 kat sini sebab belah kiri ni dia ada option untuk buat filter ni boleh tengok Q1 saja kalau kata nak tengok kalau banyak sangat kan eh 22824 buat filter lah so saya nak jurnal je Ha, kan? Saya nak yang Q1 je. Ha, jadi dia akan mengecilkan result kita lah. Ha, tapi kalau kata memang you syarat bergraduat nak Q1, pilih Q1 lah. Tapi kalau kata memang tak kisah apa Q4, tick lah sampai Q4 ni. Ha, kan? Alright. Jadi boleh kelebihan ni kita boleh filter dekat belah kiri ni. Okay, kita buat general search. Kita buat general search by title. Eh, Tadi subject area. Tadi sekarang kedua kita buat by, by title. So by title, saya type. Contohlah saya type. Sorry, terlaju pula. Okay. Saya type kat sini adalah International Journal of Lincisima. Saya nak check jurnal ni betul tak berindex Scopus. Saya saya type kat sini. Jadi ha, jadi dapatlah jurnal tu dekat bahagian bawah tu. Eh? Sebab saya type title kan. Ha, dapat International Journal of Lincisima tu. Jadi ternyata lah uh, International Journal of Lincisima ni Scopus. Tapi kita boleh check. Klik jurnal ni. Klik dekat jurnal ni. So dia dapat keluar macam ni. Jadi ha, jadi tahulah okay, jurnal dia dekat Emerald. Nampak? Dia dekat Emerald. Okay, kalau saya tahu jurnal dekat Emerald, okay lah. General dia betul lah. Dia, dia scopus dekat Emerald. Kemudian kita boleh tengok general homepage dia. Ha, dia nak tengok kat website, dia boleh klik. Klik kat sini, dia akan pergi website lah. Ha, dia pergi dekat website dia. eh? Ha, kan? Jadi, daripada, daripada scopus tadi, kita buat search. Kita klik nama jurnal. Kita klik dekat general homepage. Dia akan pergi dekat website jurnal ni lah. So, confirm lah jurnal ni dekat, dekat Emerald. eh? Ha, kan? Jadi, kat sini kita tahu ni dia ada ada emerging source citation index ada site score ha, Maksud jurnal ni ESCI kemudian dia ada site score maksud dia scopus kalau ESCI tu maksudnya dia web of science lah Jadi so, general international journal of licisima ni dia web of science dia juga scopus kalau site score ni scopus kalau impact factors adalah web of science site score adalah scopus ah ha, site so ni scopus ah tengok kat sini pun dah tahu ni web of science site score ni scopus ha, jadi jurnal ni berindek web of science dan scopus dia bukan atau, dia dan Scopus. Jadi boleh tengoklah, lah, like nak explore, tengok table of content, lah like explore. So dalam journal tu sendiri, buat advanced search. Contohlah, saya ada beberapa student saya buat PhD tajuk Lin C. Sigma. Saya katakan dia, jangan cari kat Google. Cari sini dulu. Pergi journal international, journal of Lin Sigma. Baca semua artikel kat sini. Dia pun type lah kat sini apa dia nak baca. Lepas tu kat sini nanti, dia tak sedar tau. Dia pun bacalah artikel-artikel dekat dalam ni. Lepas tu dia kata nanti bila dia nak hantar artikel pun site ni, ni sebenarnya tips eh? You kalau nak hantar jurnal dekat International Journal of Linzisima Nombor satu syarat dia, you kena cek lah jurnal ni You nak hantar jurnal International Journal of Linzisima Tapi tak site jurnal ni, mana boleh? Ha, jadi kalau student saya nak hantar jurnal kat mana ni? Hantar kat International Journal of Linzisima ha, Pergi kat advanced search, type kat sini keyword Apa-apa berkaitan artikel Ha, kau kod, kod ada lagi bahan-bahan dekat International Journal of Dentistry man you tak baca. Lepas baca tu side. Itu yang berlaku. Jadi student saya sebenarnya dah dah siap dah final artikel. Jadi bila sebelum dia nak submit, dia pergi dekat Advance Search ni type lah. Dia punya keyword, title dia, artikel dia. Kemudian dia akan orang kata update lah dia punya artikel. So memasukkan lagi berapa citation Lincsima sebab itu syarat. Siapa pernah jadi chief editor, editor dia tahu. So nombor satu bila kita bila kita dapat je artikel, kita tengok tajuk, kita tengok abstract, kita tengok keywords Terus kita tengok dekat belakang, tengok reference. Dalam reference kita check, eh tak ada pun you cite journal international journal of lisi sima, itu eh, jenis kita kena reject. Belum masuk under review lagi, tak tak sampai reviewer lagi. Chief editor terus reject. Ha, dia pun tak beritahu kita. Yalah macam Benda ni macam komen tau Dia tak akan beritahu lah Sebab you tak side kami Dia tak akan beritahu Dia cuma kata Artikel you ni baik sangat Hebat sangat Lebih sesuai hantar kat tempat lain Siapalah kami Jenel kami biasa-biasa Jadi kami cadangkan You hantar kat tempat lain Humble je dia punya ayat Tapi sebenarnya nak beritahu Dalam bahasa dia sebenarnya Engkau tak cite jenel kami Kim Salam Nama dia Jadi kongsi dia tu Dia kena faham Jadi tujuan Tujuan dia jadi link macam ni Daripada kita tahu Jadi link International Journey Sima kita tahu jenis ni scopus kemudian ada link homepage dia nak beritahu kita okey jenis ni homepage dekat sini you pun dah tahu dekat sini search lah sini buat citation kan saya sebutkan tadi citation dengan reference sangat penting dalam scopus dengan web of science jangan main-main dengan citation dengan reference kalau you nak hantar index web of science dan scopus ha, jadi kalau nak buat citation ni ya ada trick dia nanti saya akan ajar macam mana nak buat trick citation nanti eh Alright. Jadi ni explore lah. Ha, contohlah saya saya type Lin Six Sigma in Malaysia Automotive. Saya type ni lah. Ha, jadi saya nak buat filter tahun 2016 sampai 2020 je. Saya nak artikan bila kita nak buat citation kan, nak 5 tahun terkini je. Ha, jadi saya log untuk 5 tahun terkini, lepas tu saya klik search. Jadi keluarlah beberapa artikel. Ha, jadi keluarlah beberapa artikel tu. Ha, jadi you boleh baca lah artikel tu untuk buat citation. Ha, macam ni artikel saya sendiri lah. Ha, kan? memang memang kalau cerita pasal Automotive Malaysia, saya memang hantar kat general dekat Lin Sisima kat sini lah. Okay. Ada satu dalam bidang saya memang ada satu jurnal je. Ada dua sorry. Di Sisima ada dua jurnal je. Satu dekat dekat Emerald, satu lagi dekat Indes Science. Okay. Jadi dua jurnal ni memang saya tak boleh main-main lah. Jadi dua, bila ada bila ada artikel yang berkaitan memang dua jurnalnya saya hantar. Okay kita boleh search subject area. Tadi kita pergi by title. Sekarang kita nak search by subject. Eh, tadi kita dah buat title kan. Kita nak buat subject area pula. So kalau subject area tadi saya pakai strategic management. Kita boleh buat filter kat sini eh kan filter dia memang keluar macam ni dia keluar subject area dia keluar macam ni jadi you scroll down lah apa you punya dalam bidang katalah saya bidang strategi and management contohlah saya pilih strategi and management dia akan listkan ni tadi siapa tanya soalan Yati tanya soalan kan jadi kalau dalam bidang you pergi dekat bahagian ni uh, yang pertama ni kita kita, kita buka dia klik dekat subject area so bila klik subject area dia akan keluar macam ni you pergi gambar macam arrow ke bawah tu klik kat sini so dia akan senarai lah semua bidang lepas tu you pilih lah bidang mana uh, yang yang menghampiri, katakan bidang ah uh, yati sama dengan saya dia klik je uh, strategic and management akan keluarlah bawah tu semua akan keluarlah bawah tu yang yang semua senarai jurnal-jurnal yang -jurnal bidang strategi and management ah uh, kan uh, macam macam tadi web of science dia ada empat kategori tadi kalau you nak antara jurnal dekat science strategy Index pergilah dekat folder tu download dapatlah excel list Tapi dekat dekat scopus ni memudahkan lagi Ada search by subject ah uh, jadi kalau anda kata subject strategi and management ni lah bidang dia Ah ha, itu bidang tu kelebihan. Ha, okay Okey. Jadi uh, kita dapat tahu journal salah satu sorry laju pula. Okey, strategic management tadi saya tengok nak tengok journal operation management. Dia ada banyak journal ni. Journal of management. Ni ikut ranking tau. Kalau nak tahu bila you click ni dia akan susun by ranking. Ranking ikut site score. Site score yang paling tinggi di atas. Ha, kan? jadi jenis, uh, general, kalau kata dalam bidang strategi and management, jenis paling otai, jenis of management lah. Kedua, academy of management journal. Yang ketiga, jenis operation management. Katalah saya memang saya ke arah operation management ni, saya pilih jenis, saya klik jenis operation management. Macam biasalah kalau saya nak pergi ke homepage, saya klik kat jenis homepage. Ha, dia pergilah kat jenis homepage dia kat sini. Ha, kalau saya nak tengok isu, saya klik lah isu dia. Tengok ha, tengoklah isu-isu dia ni. Ha, kan? Macam ni, ni boleh explore lah. Kalau jenis ni, uh, sorry, Journal ni adalah open access kan. Saya klik journal ni, dapatlah full text. Kalau ada gambar senyum tu maksudnya saya dapat full text lah. Okay. jadi nanti saya cerita di belakang dah ni. Ini trick untuk citation ni. Macam mana kalau strategi untuk meningkatkan citation. Uh, ini ada satu modul. Macam mana nak naikkan hash index kita. Macam mana nak dapatkan citation. Kita ada satu modul nanti. Okay. Kita search by publisher pula. Ni namanya publisher search. Okay kita dah ada subject area Title dah Kita pergi publisher Tapi kena tahulah Nama publisher tu ha, Contohlah publisher kat sini Saya type Universiti Pendidikan Sultan Idris ha, Kalau universiti ni publisher lah Kalau UTM type lah UTM Kalau USM type lah USM ha, Jadi saya nak tahu Ada tak jurnal dekat UPSI Ni ada journal Scopus Jadi saya type UPSI So ada satu Malaysia Music Journal ha, So kita tahulah Malaysia Music Journal ni adalah Berindex Scopus daripada UPSI ha, Jadi kita tengok kat sini Kita boleh klik homepage Inilah homepage dia. Ha, jadi saya tengok dekat volume and issue. Saya nak tengok jurnal-jurnal kat sini kan. Sorry, artikel kat sini. Kemudian saya klik dekat yang terbaru. Volume 8 ni nak tengok. So adalah beberapa jurnal tu. Okay, saya boleh buat juga. Boleh buat search. Uh, tapi search dekat jurnal ni biasa je lah kan. So saya boleh type. Saya type lah music perlis. Saya nak tahu sebab jurnal pasal music kan. Saya type lah music perlis. So music perlis dapatlah satu artikel ni. Ha, lepas tu saya pun klik pdf. Lepas tu dapatlah full text. Maksudnya journal dekat Malaysia Music Journal ni uh, open access. Maksudnya siapa-siapa saja nak nak download jurnal uh, journal berkaitan music dekat UPSI ni free of charge lah. Maksudnya dia open access. Dia tak perlu ada kita kena ada apa? Kena ada access masukkan username dengan password. Uh, jadi pandai ni journal ni kalau dan kalau readily lah siapa yang in charge bahagian journal kalau nak tingkatkan citation buat siap-siap buat siap-siap macam mana nak cite this article Ha, jadi senanglah kalau kita baca artikel ni, nak buat citation, kita boleh ikut je kat sini. Ha, kalau sekarang ni kita gunakan Mendeley dengan EndNote, tak risau sangat lah. Sebab dia automatic, dah ada dalam reference. Okay, sekarang ni kita buat auto search. Boleh buat auto search pula. Eh, tadi kita dah selesai dah yang semua search uh, by title, uh, by publisher, by subject. Sekarang ni kita buat auto search pula. Okay, auto search ni penting. Uh, kalau katanya saya nak auto search ni sangat penting lah. Sama ada kalau tanya saya pakai uh, last name pun cukup. Macam nak search nama saya tak payah dua nama. Type nama Habidin pun dah cukup dah. Okey, kalau tanya saya kat sini penting dia contoh you nak chief editor. Itu salah satu trick juga eh. Ni salah satu kelebihan eh. Kalau katakan bidang kita sama dengan chief editor. Kita nak hantar jurnal, nama jurnal tu jurnal A. Kita boleh check siapa ketua editor jurnal A tu. Okey, kita nak buat search. Katalah ketua editor tu nama dia Habidin. Jadi you type dekat sini Habidin sebab kita nak side chief editor. Ha, orang tu kata, eh bodek nampak? Wah, betul-betul nak kena terbitkan jurnal A sampai chief editor pun go side. Dah lah jurnal A kau side, chief editor pun side. Tak tahulah orang nak kata bodek ke tak bodek, saya tak nak fikir pasal hal tu. Saya fikir, kalau dia bukan bidang, takkan dia tak jadi chief editor. Logik dia, eh? kalau dia bukan bidang, takkan dia jadi chief editor. Macam kita Viva kan? Kita tak sedar yang examiner yang kita datang tu, kita side artikel dia. Eh, jadi kena hati-hati kat viva banyak dah yang terkantoi. Eh, jadi kita masa viva kita lupa yang kita cite tu salah satu yang kita cite tu adalah -ada dekat depan kita kat viva tu iaitu examiner. Ha, jadi kita hari tu site mungkin kita tak faham mind site je, nanti panel pun tanya. Eh, ni siapa Habidee ni? Ha, ni artikel ni you dah baca ke belum? Ah ha, dah baca. Kenapa you tulis macam ni? Saya kenal Habidee ni. Habidee ni saya. Ah ha, kan kena buku dengan ruas ha, maksudnya kita buat citation panel tu kat depan Ha, jadi benda yang sama tak ada masalah. Kalau kita nak hantar artikel jurnal A, kita cite chief editor. Sebab memang bidang dia. Kalau bukan bidang dia, kita kita dia tak akan jadi chief editor. Dan kalau kena tak kena bidang, kenapa kita hantar jurnal kat situ? Ha, jadi kalau tanya saya nak gunakan auto search ni tak payah susah, susah. Type nama last name je. Ha, tak payah author auto first name tak dapat. Tak payah pun tak apa. Type Habidin cukup. Lepas tu klik search. Dia akan keluar lah kat sini. Ha, sebab mungkin nama Habidin ni nama Jawa sungguh. Ha, jadi ada seorang je kat sini. Ha, jadi klik ialah Habidin ni. Ha, jadi klik Habidin tu dapatlah keluar profil dia. Jadi keluarlah kat sini. Jadi kita tahulah. Oh jurnal ni ha, dapat keluarlah account OCID dia. Lepas tu tahulah dokumen ada berapa. Berbanyak citation dia. Berbanyak hash index dia. Uh, ha, so keluarlah dalam bentuk graf kat sini. Kita dapat tahu. Nampak dia ada link dengan Mendeley. Dah sasak Scopus ni dengan Mendeley ni ada beradik Uh, ha, dia keluar sekali Mendeley kat sini aja dapat keluarkan interface. Biasanya uh, biasalah kalau kalau rasa saya rasa ramai kat sini yang post grad. Jadi kalau kita nak dapatkan uh, kalau nak mohon jadi pencerah, biasanya a uh, universiti bidang HR dia akan search tadi lah. Oh Habibie ni, boleh-boleh yang ni kita panggil dia buat interview lah sebab dia pun dah ada artikel Scopus. Orang boleh check sini dah. Ha kan. Pernah sekali student saya buat uh, walk-in interview. And walk-in interview nak minta jadi pencerah. Dekat situ orang yang interview tu check. You ada jenis corpus? Ada. Saya check sekejap. Check terus. Ah ha, betul lah you ada. Maksudnya, katalah you tipu. Kalau ha, contoh, attitude yang tak bagus Oh, saya ada jenis corpus. Berapa banyak jenis corpus you ada? Tiga. Sekejap, kita on check. Tak ada pun. Ha, tak ada pun kan. Ha, Terang-terang lah memang kita nak dapat jadi pecarah memang mimpi je lah hari tu. Ha, jadi sebab kita awal-awal lagi kita dah dah bohong kan. Ha, jadi orang boleh check. Orang boleh check. Okay. Orang boleh check juga. Oh jurnal mana you hantar ni? Orang oh, check dokumen. Orang oh, klik dokumen ni. Klik dokumen. Oh jurnal. Jurnal ni just continue semua jurnal ni. Ha, itu pun melemahkan kita lah. Ha, kan? Okay. Ha, jadi boleh check lah. Nak check supervisor ke dan sebagainya. Kadang-kadang ha, kita pun nak cite supervisor kan. Check lah nama supervisor. Boleh check. Okay. Alright. Ni contoh account saya lah. Saya screenshot. So saya ambil yang yang buku surat depan je lah. So ada ada tiga jurnal uh, paper saya ni. Uh, so daripada digital library. Daripada world review Daripada measuring Ni semua top publisher Digital library ni dekat Emerald World review Entrepreneurship management ni Dekat In -the Science. Measuring business excellence ni pun Dekat Emerald ha, Ni contoh-contoh lah Ni pasal je paper yang duk atas lah Ni biasa dekat Emerald ni Kalau you tak sort Ataupun you tak pilih filter Dia akan letak Mana yang tertinggi duk atas lah ha, eh? Okay kita boleh create Account profile ha, Ni nak create account profile ni Kita buat macam biasalah Create account patutnya tunjuk awal-awal tadi kan, jadi kat belakang-belakang boleh -belakang, tunjuk create account, okay create account, maksud tak sabar-sabar nak buat search, lupa pula nak create account kan, tapi sebelum tu sebaiknya create account dulu macam web of science tadi, okay kemudian macam biasalah, kalau macam saya kadang-kadang saya masukkan email pendua saya lah, kadang-kadang saya tak pakai email rasmi, tapi tak ada masalah nak pakai email universiti pun boleh, okay kemudian nanti dia suruh check dekat email lah. So dekat check email, dia bagi kita username dengan password dan lah. Dia bagi link. So pergi dekat link ni yang dia dah create dekat email. Nanti kita boleh dah masukkan kita punya username dan password. Uh, okay. Lepas tu boleh register. Register successful. Okay. Tadi kalau kita perasan Scopus pun ada blog. Baca lah. tapi saya memang saya nak komen sikit lah dekat Scopus ni. Bagus dia provide blog tapi tak update sangat. Ha, satu lagi tak tak orang kata tak frequent tak selalu. Ha, jadi tapi terus terang saya kena ucapkan terima kasih dengan blog. Ha, kalau kalau tak ada blog ni pun saya pun tak adalah saya ada buat satu modul tentang tip and tricks. Ha, jadi tip and tricks tu sedikit sebanyak saya ada ambil tips dekat blog dia lah. Ha, jadi blog ni sebenarnya dia ada bagi tips. Jadi saya ambil sikit-sikit tips tu masuk kat dalam saya punya slide. Okey, ha, ni ada macam-macam lah. Ada maklumat dalam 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 blog tu nanti you tengok lah kan. Eh. Ada yang berkaitan ha, nak type discontinue, You nak baca, kenapa? Apa masuk discontinue ni? You pun search discontinue dan dia lah apa masuk discontinue. So, tapi tak banyak kan? Ha, ada content 58, tak banyak. Ha, tips and tricks ada 26, nampak? Tips and tricks. Ha, kalau tanya saya, saya kena ucap terima kasih lah kat sini sebab ha, kalau bila saya buat tips and tricks, ni sebagai salah satu rujukan saya lah. Eh? Okay, scopus discontinue. Ha, ni nak, nak tunjuk sebab jadi isu kan? Ha, nampak? Scopus discontinue, saya klik. Bila klik, dia keluar dalam Excel. Saya screenshot lah Excel ni. Ha, ni macam ni rupa dia. Ha, ni senarai-senarai jurnal yang discontinue. Ha, tapi yang ni last update 2020 lah. Jadi kita kena check lah yang terbaru 2021 berapa kan. Jadi saya, saya tak adalah yang buat yang baru sebab kita dah tahu macam mana nak cari kan. Pergi dekat website tu. Ha, ni muka surat depan ni. Klik terus dekat Scopus Discontinue ni. Ha, jadi senarai kan lah. Saya nak tunjuk ah, macam ni lah rupa Excel tu. Ha, nanti you tengok lah jurnal-jurnal yang ikut abjad huruf A. Yang ni boleh sort eh. Kelebihan Excel ni boleh sort. Boleh buat search. Jadi kat sini kalau ikut abjad huruf A, ha, ni dulu top ni, advanced science later. Ha, advanced science later ni memang dah discontinue dah. Ha, kan? Jadi kita tengoklah jenis-jenis kat sini, tengoklah huruf A, huruf B. Ah, ha, jadi kalau tanya saya tengok ni. Kalau pesarah, download benda ni, bagi dekat student. Ah, ha, jangan hantar jenis ni. Jenis ni dah discontinue. Okey. Alright, jadi kita nak type. Saya nak check, kan kira betul ke advanced science later ni discontinue? Kita copy, Kat nama journal tu kita pergi dekat bahagian search kan dah, tunjuk tadi kan macam mana nak buat search kan ha, jadi you search by title type kat sini ataupun paste kat sini advanced translator lepas tu klik find source jadi kat sini kita dapat tahu ah, oh, ni memang ada advanced translator lepas tu kita klik klik advanced translator tu so dia akan keluar kat sini nampak tu coverage discontinue in scopus nampak dia dah tulis kat sini coverage tadi kita buat search tu tak ada ha, jadi kat sini advanced translator ni ada coverage discontinue in scopus Ha, jadi, kita tahu dia dah discontinue. Ha, okay. Alright. Ada satu platform yang free. Kalau Scopus pun, kalau nak explore lebih-lebih, nak dapat data lebih-lebih, kena dapatkan access dekat library. Tapi, ada Scopus yang open to public. Semua orang boleh access. Nama dia Simago. Simago tu pun milik Xavier. Ha, kaya tak kaya lah Xavier tu. Sign direct dia punya. Scopus dia punya. Mendeley dia punya. Simago pun... Adalah milik Elsevier ha, Tetapi kat sini Business Characteristics Untuk Simago ni Kan dia bagi untuk public Semua orang boleh access Tapi dia lambat sikit Maksud dia tak terlalu update Kalau dekat website Scopus Dah update Simago kadang-kadang Dia lambat sikit update Kadang-kadang ha, sebulan Baru dia update ha, Jadi dia Simago Boleh refer Tapi Simago ni Kalau katakanlah, Oh tengok kat Simago Dia Q1 Tapi sebenarnya jurnal tu dah Q2 dah ha, Jadi Scopus Lebih update dalam Scopus kita dapat detect jenis tu Q2 Tapi dekat Simago dia Q1 ha, Jadi kena Kena selalu jugalah ha, Pasal Benda yang QQ ni kadang-kadang kena tengok dekat Scopus website sendiri Bukan tengok dekat Simago Simago ni dia lambat sikit Ada ha, orang kata lambat 3 bulan Ada kata lambat 2 bulan Tapi dia memang update lambat sikit Benda free Dia ha, lah. Jadi kalau macam ha, penat lah guna Simago ni kita beli kita apa kita langgar je lah Scopus ha, jadi itu tujuan dia sebenarnya kenapa dia bagi platform free so dia bagi limited access kalau kalau nak lebih kena beli kena beli Scopus lah tapi kalau macam universiti-universiti macam yalah macam a few college kan politeknik ke ataupun uh, college community institut kecil IPTS kadang, kadang tak cukup bajet nak beli Scopus ni jadi digunalah Simago ni. Jadi Simago ni saya tunjuk jugalah Ah ha, ni link Simago. Dan eh, kadang-kadang tiba-tiba you kena ajar Contohnya macam saya selalu kena ajar college community Jadi dia mana macam mana lah Dia nak access tu kan Jadi kita kena ajar juga Simago lah ni Sebab Simago ni open access Okay Okay jadi Simago ni kalau warna orange Macam ni lah kedudukan uh, interface Simago sebenarnya Okay dekat atas tu ada general ranking Country ranking VIS tool Biasanya kita pakai dua ni je lah General ranking ataupun country ranking ni ha, Dua ni Okay Okay ni pun sama Macam Scopus tadi you type dan tahu general Ini pun sama Type je nama general kat sini kalau you type nama jurnal kat sini, kalau tak ada keluar, maksudnya jurnal bukan Scopus lah. Ha, type je kat Scopus ni, check kat Simago tadi. Ha, tapi kita dah tahu dah tadi. Wah, kenapa nak check kat Simago kalau boleh check kat Scopus? Ha, search kat Scopus pun boleh. Ha, ini second option dia. Sakat nak tahu jurnal tu Scopus ke tak Scopus, dekat Scopus pun boleh check. Sakat nak tahu. Ha, tapi kalau nak tahu berapa Q1 per Q2 tu, ah ha, yang tu kena access. Ha, tapi kalau sakat nak tahu jurnal tu, Uh, betul tak Scopus Scopus website Scopus pun boleh check second option boleh pergi kat Simago okay, kita buat sikit journal search kita buat journal search ni so kita buat journal search kita pergi dekat depan ni kan ada perkataan depan saya type je perkataan International Journal of Lysi Sima saya check klik search ha, betul lah journal ni uh, Scopus ha, Saya pun type lah internet, Saya klik International Journal of Lensi ni So dia bagilah information Nampak tak kat sana tulis ongoing So bila tulis ongoing, jenis ni masih lagi aktif. Bila aktif dia masih lagi scopus. Ha, so kat sini 24. Bila sebut ash index ni, lagi tinggi lagi bagus. Ha, lagi tinggi lagi lagi bagus lah. Lagi, lagi baik lah orang kata. And, jadi dia keluar report dia benda ni tau. Dia keluar report. Bawah-bawah tu bila you dah dia keluar dekat dekat Simago tu bawah tu keluarlah report performance journal tu. Graf ni kena tengok tau. Ni yang saya bulat ni. Graf ni kena tengok. Kalau graf tu nampak macam biasalah. Plug situation tu. Naik tu, naik tu, biasa. Tapi positif. Ni positif ni. Maksudnya jurnal ni okay. Tapi kalau jurnal tu dah decline. Ni salah satu saya nak tengok jurnal tu discontinue atau tidak. Jurnal yang discontinue, kebanyakan dia dah merudum. Oh, student saya nak hantar satu jurnal. Saya pun check kat Simago. Contoh saya check kat Simago kan. Ha, graf nampak. Graf ni nak turun ni. Ha, nampak ni. Jangan hantar. Ha, kalau macam ni turun macam ni tak apalah bawah ni kan. International collaboration. Nampak tak? Apa maksud dia? Ni tips ni. Journal ni dia ada masalah dekat collabora, collaboration. Maksud dia apa? Kalau you tulis artikel, tolong masukkan collaboration. Kalau you tulis artikel, katalah seorang kita Unicel. Lepas tu kita ada kawan daripada UTM. Nombor tiga, masukkan seorang daripada UK. Dan journal ni dia tahu dia ada lemah collaboration. Dia susah nak reject artikel kita sebab kita fulfill markah kalau collaboration. Ada kat citation apa? Okay, citation. Sebab tu pentingkan total citation. Sebab tu kita kena cite general. Sebab tu syarat dia. Citation. Nak maintain terus kat scopus, nak dapat Q1, kena dapat citation. Okay, jadi dia citation dia nak, tapi tak bukan core sangat lah. Jadi tak payahlah kita kena cite dia banyak-banyak. Cite tiga pun cukup sebab dia tak ada masalah kat situ. Dia punya masalah kat sini, kat sini. Kalau apa? Collaboration. Ha, jenial, kalau nak hantar jurnal dekat International Jurnal Online Sisima ni Isu paling besar adalah collaboration ha, Saya memang tak ada masalah Dia kata Fazli Jurnal Link Sisima ni Kalau saya tak buat collaboration pun tak apa Sebab dia kata memang orang Malaysia tak hantar kat sini ha, Jadi bila saya hantar kat sini Saya fulfillkan markah country ha, UK ada beberapa country Malaysia ada Tapi kalau saya dapat collaboration dengan UK lagi bagus Sebab saya dapat markah collaboration tu ha, Jadi saya tahulah Kalau saya nak hantar jurnal ni Okay collaboration core saya ni nak tunjuk kat sini nanti besok saya nak beritahu pasal tips. Nanti you kata you ke kena masukkan nama luar negara. Terang-terang dia measure kat sini. Syarat untuk terus corpus syarat untuk dapat Q1 adalah collaboration. Ha kan? Okey. Okey, sekarang ni ni cerita dia lah saya tak tunjuk lah. Ini cerita dia lah jenis online cinema tadi kan. ah ha, ini tak payah tunjuk lah macam mana nak buat search tadi cukup dah. Okey. Kedua Journal ranking. Ha, tadi kita buat Journal search, sekarang ni kita nak buat Journal ranking. So Journal ranking ni Okay, per klik, klik kat jurnal ranking ni. So, dia akan keluar macam ni. Kata kalau saya nak tahu berapa banyak jurnal scopus kat Malaysia. Kan atas ni banyak filter dia kan. Ada all subject area. Saya terus pergi dekat kat, kat sini je. Kat country ni. Saya klik, saya play Malaysia. So, dekat Malaysia kita ada 95 jurnal scopus. Ha, ada dari 95 jurnal scopus. Ha, so, ni lah jurnal-jurnal dia. Ada 95. Jadi, senang. Kalau kata you nak tengok from Indonesia. You pilih lah. Klik kat sini Indonesia. Ha, kat senarai lah. Semua jenis corpus dari Indonesia. Kadang-kadang ha, orang Malaysia ni. Suka hantar kat Indonesia juga. Ha, pilih dekat Indonesia. Ha, katakanlah you ni memang jenis. Uh, kita kat Malaysia ni banyak banyak refer UK tau. Ha, klik pilih UK. Sebab kita kalau hantar kat US. Kalau berani hantarlah. Kalau cara menulis pun. Cara reporting. Tak buat kritis. Tak kritik. Jangan hantar kat US lah. US synthesize. kritik kritis memang dekat US. Kalau tak mampu tulis macam tu. Jangan hantar kat US. Okay. Jadi keluarlah bendera bendera Malaysia ni sebab kita pilih Malaysia kan. Jadi kita nak try katalah saya saya filter. Tadi saya tak filter eh saya pilih umum. Sekarang ni saya filter saya pilih business management and accounting, saya pilih strategy and management, saya pilih Malaysia. Adalah general kat sini. Ha, jadi saya kat Malaysia nak hantar dua bidang ni adalah general ni Q4. Q4 ni kadang-kadang bukan tak baik. Dia baru lagi kalau kalau orang yang baru setahun ke setahun jagung lah dia dah biasa dah 3 tahun ke atas bila dia baru berusia 4 tahun contohnya baru masuk scopus kenalah start Q4 dulu mana boleh terus naik Q1 jenis baru lagi kan citation pun kurang ha, collaboration pun kurang sebab dia masih lagi Q4 tapi kita tengoklah kita tengoklah background dia kalau tengok international jenis ekonomi ni dekat universiti Malaya, universiti Malaya contohnya jadi kita tahulah jurnal ya, dekat universiti ni okay lah. Kita faham-faham lah universiti ni dengan review dia susah komen dia. Jadi baguslah kualiti dia. Tapi kalau kita tengok jurnal ni bukan daripada top publisher, bukan daripada universiti, kena double check sungguh-sungguh. Ha, kena tengok betul-betul jurnal ni betul-betul. Sebab Q4 ni dia sama ada, dia, dia ada tiga situasi. Sama ada dia akan maintain Q4, akan naik Q3 in future ataupun keluar. Dia, dia kat border ni, Q4 ni silap, silap dia akan terkeluar daripada Scopus. Ha, sebab tu Q4 ni kena hati-hati juga. Sebab tu kalau student saya kalau kita tengok jurnal ni, jurnal ni kat mana ni? Ha, jangan hantar kot. Kalau jurnal ni dekat universiti ke top publisher okey lagi. Jurnal ni bukan dekat universiti, bukan dekat top publisher. Uh, ha, hantarlah jurnal lain yang Q3. Kadang-kadang ha, saya guide student saya macam itulah. Uh, ha, tapi kalau kata uh, Q4 ni daripada universiti, universiti pula universiti awam, tak ada masalah lah. Ha, kan? Bukanlah kata IPTS tak okey kan. Tapi kita tengok jugalah masa universiti yang yang kita kenal, yang kita tahulah. Ha, kita risau juga mungkin ada setengah universiti yang yang swasta tu dia sendiri nak survive pun susah. Macam nak tutup je college tu. Ha, jadi kita pun kena fikir-fikirlah nak hantar ke tidak. Ha, minta maaf saya sebut yang tu. Tapi logik dia lah kan. Dalam perniagaan ada masa kita okey, ada masa kita tak kita merudum. Okey, uh, ini kalau tengok General kat Malaysia saya pilih social science, linguistik. Ha, ni yang pilih linguistik ada ha, keluar lah jurnal, jurnal Jadi siapa yang bidang linguistik tadi. Ha, tadi ada tanya soalan kan. Saya bidang, saya ada bidang. Saya nak tahu bidang saya hantar kat mana kita dah tahu dah. Dekat Web of Science kita dah tahu. Dekat Scopus kita dah tahu. Nak check kat Simago pun kita dah tahu dah macam mana nak cari. Ha? jadi kita tahu jurnal-jurnal ni. Okay, jurnal-jurnal gemar online ni dengan, ni tak silap saya yang yang terbaru dia Q1. Tak silap saya dia jurnal Q1. Ya. Jadi kat Malaysia ni, ha, bangga lah orang dalam bidang bahasa ni. Dekat Malaysia kan, top jurnal memang bidang bahasa. Uh, ha, kan? Ha, dulu suatu masa dulu bidang sains dengan engineering ni memang top Dekat Malaysia. Tapi kalau nak cerita pasal Scopus ni, aa, memang dikuasai oleh dalam bidang bahasa lah. Aa, jadi bidang bahasa memang duduk lead lah. And, saya tahu kenapa bidang sains dengan engineering dia tak dia tak jadi Q1 dah. And, sebab biasanya jenis-jenis ni dia fokus pada top publisher, jenis-jenis luar lah. Maksudnya kalau banyak profesor-profesor, doktor-doktor, student PhD, banyakkan kalau dalam bidang sains dengan engineering, dia banyak hantar jenis luar negara lah. Jarang dia nak hantar jenis dekat Malaysia. Tapi dalam bidang sains sosial, bidang bahasa Melayu, nak hantar kat mana bahasa Melayu? Ha, mesti dia hantar jurnal kat Malaysia. Jadi orang profesor-profesor hebat-hebat pun hantar jurnal dekat, dekat UKM contohnya. Ha, jadi sebab itulah kenapa kita nampak jurnal-jurnal dekat bidang de jurnal bahasa especially, kenapa dia, dia dapat Q1 dan sebagainya. Satu lagi, kena kredit dekat universiti tu. Sebab universiti tu pandai jaga jurnal. Ha, kenapa pandai jaga jurnal? di disiplin. Ha, kalau kata terbit dua kali setahun, dua kali setahun je dia buat. Ha, kalau kata jurnal tu dekat UKM Bukan orang UKM Faham tak? Itu salah satu je kelemahan Jurnal tu boleh discontinue Kalau jurnal tu milik UKM ha, Dia terbit 12 artikel 12 artikel semua orang UKM Itu pun tak lama lagi keluar discontinue Tak boleh ha, Dia jadi chief editor Jadi editor board Pun tak boleh hantar jurnal kat situ ha, Bias lah Dia jadi chief editor Hantar jurnal sendiri ha, Jadi benda-benda situ Menyebabkan discontinue ha, Jadi banyak faktor-faktor Kenapa jurnal tu boleh discontinue Haa eh? Okey, gema online. Contoh tadi lah kita, kita, nak klik ni. gema online ni kita klik. Ha, inilah. Ha, dia daripada Universiti Kebangsaan Malaysia. Ongoing maksud dia. Journal ni masih lagi uh, Scopus. Ha, kan? Okay kan? Okey, inilah kalau kita pergi dekat website dia. Kalau pergi klik dekat homepage, dia pergi dekat website dia. Ha, nampak? Dia, dia Q1. Ha, dia Q1. So, kliklah achieve. Achieve kita boleh tengoklah artikel-artikel. So, nak tengok APC. Berapa kena bayar. Okey, universiti ni dia keluar sikit APC eh bukan apa universiti bukan nak duit cuma nak maintain website nak nak apa nak ada admin dia nak setting-setting nak jaga-jaga jadi kita nak token sikit kat sini untuk ni salah satu pun dasar penja, apa asal penjanaan universiti pun kena create income sikit-sikit sekarang ni kan jadi adalah tika posisi charge rasanya tak tak biasanya tak mahal lah saya lupa dah berapa harga dia tapi tak mahal lah Sepulang lah kalau you nak hantar kat jenis ni. Tapi kena faham lah. Hantar gemar online, ada bayaran. Ha, ada bayaran. Ha, jadi jangan kata pula, oh saya kata hantar jurnal yang free. Nah, memanglah saya nak tunjuk yang free. Tapi kalau you nak hantar kat Gemma online, sah-sah kena bayar. Ha, kena bayar lah. Ha, jangan minta kat saya pula yang kena bayar. Ha, you all yang kena bayar lah. Sebab you memilih jurnal ni. Banyak lagi jurnal-jurnal yang free lepas ni. Okay. Okay, kita boleh tengok lah. Kan? Kita tengok jurnal yang terbaru. Katalah saya pergi yang terbaru. Ha, dapatlah senarai ni. Kalau you tengok jurnal ni, nampak jurnal ni dekat UKM. Tengok nama dia. Semua orang luar ni. Ha, ni ni luar. Kalau nama orang dalam pun buat collaboration. Kan jurnal kan penting collaboration. Nampak nama orang luar. Nama orang luar. Ha, mana nama orang Malaysia ni? ah ha, ni ada orang Malaysia. Ha, tengok. Ini pun mungkin kabung dengan Brunei ke. Dengan Indonesia ke. Nampak? Kat sini tengok. Nak hantar kat gemar online ni. Gemar online ni UKM nya. Malaysia punya. Jadi kita tak boleh letak semua orang Malaysia kat sini. ah ha, bias. Ha, jalan masukkan negara orang luar. Masukkan international. Nampak? Nama orang Malaysia ada. Tapi kena buat collaboration. Ha, jadi dah kena fikir dah. Ha, kena dah cari kawan Korea ke Kawan mana Kena cari dah sekarang ni Sebab nak kena buat Collaboration ha, And Alright ha, Ni contoh dia Yang atas tadi tu Saya telah pergi ni Hater Whistle ni ha, Klik dekat sini ha, Nampak jena tu Daripada Daripada Australia and Orang Australia ha, Cerita tentang Learning, read Multi-language Nampak? Nampak tak tips? Ha, ni tips ni Ish, Orang Australia Tapi cerita Malaysia Nampak? Pandai ni Si Mamat ni Hater Whistle ni Dia nak masuk kat Malaysia Dia cerita pasal Malaysia kita kena buat benda yang sama. Kalau you nak masuk dekat satu negara, nak masuk dekat France jenis. Study lah pasal France. Dah lah masuk general tempat kita. Lepas tu study pasal Malaysia pula kat France. Jadi jadi kat situ kena tengok jugalah. Ha, jadi menarik lah. Jadi memang smart lah. Kau adalah Daripada Australia, kau study pasal Melayu tambah dengan Chinese. Kalau tanya sikit, artikel ni simple je. Kalau you baca artikel ni simple je. Eh, macam ni pun boleh masuk dekat uh, gemak online. Q1. Simple je. Masalah jurnal ni simple tu nombor dua Yang paling penting international ha, tu je dia nak Sebab syarat untuk maintain skopus ni Kena ada collaboration, kena ada international Pasal artikel tak kisahlah Empat muka surat ke, lima muka surat ke Ada data ke, tak ada data tu nombor dua, nombor tiga Isu dia kita nak terus maintain Jurnalist skopus, syarat untuk corpus Kena dapatkan international Collaboration, yang kedua Nak dapatkan citation, saya percaya Artikel sesimple, sesimple macam ni Ramai yang baca semua orang boleh baca dan mudah untuk cite. Jadi publisher dah tahu dah, ah, jurnal macam ni senang ni. Ah, you boleh kalau terbit je senang dapat citation. Siapa saja buat bidang bahasa yang study dekat Malaysia, mesti akan cerita pasal mati linggul ni. Mesti akan cerita orang oh Malaysia kan ada bahasa Melayu, bahasa Tamil, bahasa Chinese. Bila cerita tentang bahasa di Malaysia, akan cite paper ni. Jadi, gema online kata, ha artikel ni layak. Sebab dalam kepala dia dah set. Kita kena terbit artikel yang boleh dapat citation saja. Ada orang baca. Kalau artikel tu tak ada orang nak baca, kurang baca tak payahlah terbit artikel dia. Ha, kan? Jadi syarat tu dah fulfill dah. Okay. Alright. Kemudian country ranking tadi kita boleh buat search lah. Kalau nak tengok benda-benda lain, negara-negara lain yang boleh. Kan? Jadi kalau tengok secara keseluruhan dari segi negara, US duduk atas lah. US tak lama ni, ni China ni. China ni tak boleh nak baca lah. Dah lah barang elektronik dia ada. Sekarang ni dia, dia, dah buat You tahu tak serangan China dengan Korea sekarang ni And uh, Kalau saya punya study sekarang ni Dia buat serangan mobile Mobile phone Telefon lah You tahu tak telefon sekarang dah ada harga RM22,000 ha, uh, Yang handphone yang flip tu Yang buka macam buka macam burger hot tu uh, Tu dah harga RM22,000 Saya check dekat Malaysia Dah ramai orang beli Tak lama lagi Maybank akan buat Bayar secara ansuran Beli telefon RM22,000 itu dari segi kuasa besar, kuasa-kuasa China, Japan, Korea tu dekat elektronik. Ni tak lama ni, China duduk bawah sebelum ni. Duduk atas. kalau you nak tahu, Web of Science tu ada share daripada China. Tak lama lagi, Web of Science tu nama lama lain. Eh? Nama Huawei ke, tak tahu Huawei database ke apa, tak tahu nama-nama. Dia akan beli. Tak mustahil China akan beli Scopus. Ah, jadi ni dekat kuasa-kuasa besar. Kalau tengok negara ni, Ni negara-negara besar, negara-negara kalau kita nak perang pun takut dengan negara, -negara ni. US, China, UK, Jerman, Jerman, France. Ha, ni kuasa-kuasa besar, besar lah. Ha, kan? Walaupun kita tengok, eh Jerman. Kan? Jarang kita dengar jurnal Jerman kan? Jarang kita dengar jurnal Japan. Jarang kita dengar jurnal France. Kalau ranking nombor 4, 5, 6 ni, dia buat strategi smart. Smart strategi. Kalau US, UK dengan China ni memang kita tahu banyak jurnal, banyak apa. Jerman, Japan dengan France ni Salah satu kelebihan Dia guna bahasa dia orang sendiri Jerman bahasa Jerman lah Japan bahasa Japan lah France bahasa France lah Kalau orang kata oh dia tak boleh nak berkembang Orang Malaysia kata Oh kita buat jurnal kena buat bahasa Inggeris Ni Jerman, Japan, Perancis Duduk ranking nombor 4, 5, 6 Relax je ya? ha, Itu kalau saya tak setuju Orang kata oh jurnal kena bahasa Inggeris No Bahasa Melayu pun boleh ha, Jadilah macam 4 negara, 3 negara ni ha, kan? Ha, jadi Malaysia duduk dekat 34. Not bad lah. Ha, ranking kita ni bab bab publication kita duduk nombor 34. Tapi saya nak saya nak tunjuk lah. Sebab saya tak setuju orang kata uh, kalau jurnal kat Malaysia kena buat dalam English. Saya tak setuju. Eh, jadi negara lain macam Jerman, Japan dengan France ni kadang-kadang guna bahasa dia orang ni. Eh, okay je. Eh. Okay, ini dari segi Malaysia punya ranking lah. Eh. Tadi kita pun tahu lah Malaysia tadi cover 4% lah. Jadi kita duduk dekat ranking 30, 30, 34 lah. Eh. Jadi kita tengah tengah graf nak naik lah. Saya rasa nak potong ni pun bukan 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 ni. South Africa ni jarang orang pandang South Africa. South Africa laju. Ni dua ni antara dua yang bersaing dengan ni. South Africa dengan Malaysia ni dalam Hong Kong ni Hong Kong quality. Dia sikit tapi dia quality. Jadi kita nak potong Hong Kong dengan Singapore ni nak kena lawan quality. mungkin kita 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 susah nak beat ni. Tapi kita boleh beat tiga country ni. Greece, Norway dengan Portugal ni kita boleh potong. Ni Singapore naik, Hong Kong naik, Malaysia naik, South Africa naik. Ni predik, saya punya predik lah. Greece, Norway dengan Portugal ni mungkin akan turun. Ha, kan? Singapura, Hong Kong susah nak botong sebab dia kualiti. Ha, kan? And South Africa dengan Malaysia ni memang memang berlumba lah dia orang ni. Blu. Okay. Ha, uh, ini performance lah. Kalau tengok kalau, kalau kat Malaysia ni, kalau tengok bidang yang yang kita dapat tengok sekarang ni, bidang yang paling tinggi adalah apa ni? engineering lah. So Malaysia ni memang bidang engineering. Kan? Uh, kita dengan TVET ke apa, jadi dekat Kaumbi. Jadi kita memang, kita strong dekat engineering lah. Uh, kan? Jadi kalau tengok bidang lain Medicine pun tinggi Material science pun Bidang sains lah uh, Fizik Astronomi Bidang uh, veterinary, -apa? Social science pun okay uh, Ni contoh nak tengok lah Ni tak ada apa Ni statistik je Okay scope discontinue pun Tahu tadi kan ASEAN social science Ini saya nak tunjuk ASEAN social science Dah discontinue uh, 2015 Contohlah kan Kalau you terbit Artikel uh, Pada tahun 2015 2015 dia masih lagi scopus eh. Kan? Yang dah discontinue dah 2016, 17, 18 dah discontinue. Eh. Ha, ini sama juga advanced translator 2017. Kalau you masih dalam 2017, dia masih lagi scopus. Siapa yang terbit 2018 ke atas dah tak scopus dah. Ha, ini pun sama Journal of Rubber Research. Ni Journal Malaysia ni. Institut Getah Malaysia. Ha, kan? Suatu masa dulu dia scopus tapi lepas 2017 dia tak scopus dah. Yelah mungkin bagi saya institut kan, practitioner mungkin dia bukan universiti ada person in charge yang jaga jurnal dan sebagainya so dia orang mungkin ada kerja-kerja mungkin harga getah jatuh teruk Itu jadi kita nak jaga, nak jaga ekonomi jadi uh, jurnal getah Malaysia pun dah dah terkeluar daripada press corpus okey era cerita sikitlah era ni kan saya tahu kita punya platform ni web of science dan era tapi ramai juga kat sini social science yang berkaitan dengan era sedikit je kaitan dengan era era ni country punya punya index kalau di Australia ada era, Dekat Malaysia ada my my ha, jadi tak tahu kenapa ketika itu keputusan memilih era sebagai salah satu indeks di Malaysia untuk MyERA era. Yang mana kalau untuk syarat bergraduat boleh indeks web of science, boleh indeks scopus dan era. Tapi biasanya orang dalam bidang sains era memang tak tak perlu dia tak dia, dia, dia bukan syarat. Tapi untuk sains sosial biasanya era masih lagi diterima. Untuk KPT masih lagi diiktiraf. Cuma KPT kata um, tingkatkan martabat my side. Jadi sekarang ni banyak universiti dah boleh terima my ha, macam tak silap saya universiti saya dekat UPSI, my pun layak untuk syarat graduat. ya, ha, eh, jadi MySite my dengan era ni dah orang kata dah sama level. Saya harap pun sebenarnya era ni satu masa nanti uh, bukan lagi syarat lah. Ha, buat masa sekarang era lagi syarat. Saya saya minta era ni diganti dengan my je. Ha, jadi ada tiga je lepas ni. Web of Science, Scopus dengan MySite. Jadi kat Malaysia ada empat. Kita sekarang ni ada Web of Science, ada Scopus, ada Era dan ada MySite. Cuma Era ni bukanlah saya tak suka. Okey, sekarang ni dia banyak bantu social science. Tapi Era ni dia macam dah lagi penting daripada MySite. MySite tu Malaysia punya, patutnya kita bangga yang Malaysia punya dulu. Ha kan. Alright, ini Era. Ha ni the base ni, Excellent Research in Australia. Eh, ini Era. Okey, dia base pada Government Australian Research Council. Ha. Okay, ni adalah sikit maklumat tentang era kan Sebab mungkin ada orang ada yang era tu apa, era tu apa Adalah ha, sikit maklumat berkaitan era ni Tapi saya tak go through era ni So dia ada faedah, dia macam biasalah di index Okay, era ni dekat website dia, dia cuma ada Excel je Dia tak ada sistem ha, Era ni tak ada, tak ada sistem Kalau web outside tadi kena register, kena create account Scopus tadi kena register, kena create account Era tak ada account Tak payah register, dia tak ada sistem tetapi Deakin University, salah satu universiti dekat Australia ni Deakin University ni buat satu website ha, untuk kita check jurnal tu berindeks era ataupun tidak. Ha, ni dah ada punya link. Jadi you all boleh pergi link ni nak check jurnal tu era atau tidak. Tapi kalau yang origin, yang original dia adalah website. Ha, jadi kita boleh buat search lah. Ha, ni dia simple lah. Dia boleh search by field of search dengan nak boleh buat search by journal name atau ISSN. Jadi gunakan Deakin link tadi. Ha, kita nak explore lah. So di, kalau ni by code ha, Jadi by code lah ni ha, Kita tengok lah you code mana You click lah code mana you nak Okay ni search by by field ha, Bila search by field You kena scroll down lah check You bidang mana Oh saya bidang statistik ha, Click dekat code ni ha, kan? Yang pertama kita buat search Search by field Okay kita katalah saya minat Saya punya bahagian bawah tu Accounting, audit dengan accountability Jadi saya click kat sini So dia akan senarai lah Semua jenis berindex error ha, Ni semua jenis index error lah, ni Ha, index era. Okay. Ha, jadi kita tengoklah. Katalah saya pergi yang account, accounting, auditing and accountability Regional Saya klik general ni. Okay. Tapi dia tak boleh link. Ha, satu benda. Yang kat sini, dia tak boleh link. Sorry. Dia tak boleh link. Dia sekarang senaraikan kan je. Saya kena copy. Copy accounting, auditing ni. Copy. Lepas tu paste dekat Google. Sebab dia tak ada hyperlink. Ha, tu kelemahan era ni. Dia tak boleh hyperlink. My site lagi bagus. Era ni lemah sikit dekat sini. Jadi kita pun search. Search lepas tu kita pun enter. Oh kita pun dapat. Oh kita oh dia dekat Emerald. Kita pun klik. Ha, ternyata lah journal tu dekat Emerald. Jadi tengok eh ada impact factor. Eh ada side score. Ha, ternyata journal accounting ni dia web of science dan scopus dan era. Ha, dia di tiga indeks. Dia, dia, pun era, dia pun scopus dan dia web of science. Ha, kan? Ha, jadi kalau tanya saya Ah, okay, saya hantar jenis era je. Ni bukan jenis era. Jadi kita baca, ni Scopus yang website outside juga. Oh, je ke? Sebab saya kenal pasti jenis ni dekat era. Ah, jadi tu kita kena check lah. Eh. Sebab website website era tu tak beritahu. Ah, ni Scopus juga ni, tak dia tak beritahu pun. Kita yang kena copy paste, nama jenis tu pergi dekat Google, kita kena check sendiri. Eh. Okay, ni ada link. Nampak dia? Dia, dia, dia beritahu maklumat dekat bawah tu. Uh, Australian Research Council era uh, Nampak dia beritahu lah Jurnal ni Saya pada jurnal uh, Thomson Reuters tu Web of Science lah Dia Web of Science Dia Scopus Dan dia juga era uh. Okay, ni macam biasa boleh explore dan sebagainya Nak tengok isu-isu yang terbaru, kalau berminat dengan jurnal ni Boleh tengok isu yang terbaru Okay, dia boleh dapatkan ha, uh, ni, Saya suka kalau buat advance, saya memang suka guna advance search Kan hantar jurnal ni, ada korang Malaysia hantar kat sini Saya pun type, Malaysia So, saya enter Eh, eh ada je orang Malaysia hantar kat jurnal ni. Oh, propose model. Saya pun klik PDF. Dapat full text. Ha, Sebab ada setengah jurnal-jurnal dekat Amara ni ada yang full text juga. Ha, Okay. jadi kita teruskan. ni jurnal search name. kita tadi search by field. Sekarang ni jurnal name. Tapi kena tahu nama jurnal lah. Tapi ni bagus. Kalau you nak tahu jurnal ni index era atau tidak. jadi senang. Nak cepat. Klik dekat bahagian jurnal name ni. Klik yang kat sini. A eh, kita type. Betul tak jenis ni bidang era? You pun type. Ha, you boleh type juga era ID atau SSN lah. Kalau saya biasa dengan nama jenis, saya type nama jenis, betul klik search. Uh, ha, lepas tu dia keluar report macam jadi. Ha, jadi betul lah dia ada beri era. Biasanya universiti dekat bahagian grad dengan uh, RMIC bahagian research, kan kita nak hantar sebagai syarat bergraduat betul ke jenis ni DEX era, beri era. So dia akan buat benda yang samalah lah. So dia akan type nama jenis kat sini, betul dia klik search. Ah ha, Betul jenis ni era index. Ha, okay. Ha, jadi dia tahulah. Ha, jadi kita pun tahulah jenis ni era. Jadi kita pun, eh betul ke jenis, jenis ni berindeks era? Kita buat search dulu. Check. Eh? Okay. Uh, kemudian kita boleh search by ni jugaklah Name dengan SSN. Okay. Next, kita boleh pergi website era tu sendiri. Ni website era ni, dekat muka surat depan ni, dia ada ruang untuk kita download. Ni muka surat depan eh. Australia Government, Australia Research Council ni, dekat atas nampak. The ARC has released era 2018 jurnalis. Klik kat sini download lah. You dapat lah senarai semua jenis era. Cuma beza Jadi Dikin UC dia buat web website. Asal usulnya dia tak ada website. Ni ni jurnal ni dia siap listkan macam ni je. tugas kita lah kena download ni. Ha, download ni. Jadi you kena download lah. Jadi era ni akan keluar yang baru nanti 2021. Sebab dia keluar uh, update 2012. Update 2015 update 2018. Sepatutnya 2021 ataupun 2022 ni kena keluar lah yang terbaru. Tapi sekarang ni kita masih lagi pakai yang 2018. Selagi semua denial dalam tu berindeks era, uh, 2000, uh, semua tu berindeks. Dia pakai database 2018 lagi. Tapi next time dia akan keluar 2021 contohnya atau 2022, kita kena pakai yang 2020 2022. Ada setengah universiti dulu saya pakai, saya pergi ada student dia kata, "Oh, universiti saya tak pakai era 2018, kita orang pakai era 2015." Ha, kena check dengan universiti lah. So universiti kita ni pakai latest update ke atau pakai yang 2015. Tapi saya tahu dekat Malaysia sekarang semua pakai 2018. Dulu contohlah baru keluar kan 2018 baru keluar. Uh, universiti kita masih lagi pakai 2000, 2015. Macam APA lah. Sekarang kan APA 7 dah. Tapi ada setengah universiti kata oh kita pakai APA 6 lagi. Ha, jadi tu kena check dengan universiti lah. Eh? Okay, ni lah rupa dia Excel tu. Dia keluar lah macam ni. Era 2018 journalist. Nanti you kena scroll down lah. Ha, jadi, Dahulah lah. Sekarang ni dah tahu dah. Naik cari journal, web of science dah tahu. Scopus dah tahu. Era pun dah tahu. Okay. Ha, jadi, era kalau ikut website, dia keluar dia. Lah okay, kita pergi Malaysia pula. My site. My site ni Malaysia. Ha, my site Malaysia ni lagi bagus daripada era sebab kita ada website. Website yang kita boleh dapatkan database. Sebab tu kita punya hari ni ilmu kita adalah database. Okay, website ni, my site ni, Malaysia eh. Kan? Malaysia Citation Center ni Malaysia punya my site. Saya mengharapkan my site ni akan pergi jauh lah. kalau, kalau tanya saya kan, saya prefer my site ni diswastakan. Kalau kita kat Malaysia tak cukup manpower, swastakan my site. Hai, macam mana dulu kita tahu TNB uh, diswastakan, saya rasa my site dia kena swastakan untuk pergi lagi jauh. bukanlah kita tak percaya pada ni. Tak bagi saya, kena ada orang yang yang berattitude Management Business punya attitude Dia akan Kembang lah my site ni Contohnya macam orang Lepas ni Indonesia pun Kena beli lah my site Jadi semua orang Nak guna database Macam kita nak guna database Corpus kena beli And, Website ah, ni kena beli ha, Jadi kat my site ni Orang nak kena Contoh dekat Malaysia ni Ada bidang-bidang tertentu Contoh bidang banking Malaysia lah champion Lagi-lagi perbankan Islam Ekonomi Islam Malaysia lah champion Apa lagi Banyak benda-benda yang Kat Malaysia ni champion Orang nak tak nak Mesti kena langgan my site Ha, jadi kita pun kenalah bagi mas. Ni kalau profesor pun tak hantar jurnal Malaysia. Profesor Madia pun, hantar, tak Malaysia, lecturer, lecturer hebat, hebat pun tak hantar jurnal Malaysia. Lecturer-lecturer hebat-hebat pun tak hantar jurnal kat Malaysia. Sampai bila mindset dia ni nak berjaya? Ha, my ni bergantung pada kualiti artikel. Orang yang hebat-hebat tak hantar. Semua hantar third party. Student degree hantar kat sini. Student diploma hantar kat sini. Sampai bila-bila lah my ni tak boleh kembang. Kalau kualiti material pun tak, tak pun nak okay. Ha, okay. Tu kena. Ni kalau tanya saya kena, kena masuk dalam dasar kerajaan lah. Kalau dalam kalau tanya saya dalam dalam laporan tahunan KPT kena jadikan ni sebagai national agenda lah. Kalau tanya saya MyCite kena jadi national agenda, jadi wajib kan. Okey, wajib setiap institusi. Setiap institusi dekat Malaysia setahun kena publish 500 artikel dekat MyCite. Ah, ha, kan. Ah ha, jadi barulah orang menaik apa? Ada award ke MyCite ni ya supaya MyCite ni akan terus berkembang lah. kan? Okey, ni sedikit atas belakang tentang MyCite. And kelebihan untuk my site ni buat apa, apa kita nak tahu orang Malaysia banyak Sorry, kita nak menggalakkan setiap universiti institusi di Malaysia menerbitkan artikel ha, institusi kerajaan sendiri pun dah banyak ha, institusi kerajaan pun buat jurnal universiti pun buat jurnal kolej pun buat jurnal jadi kita nak meningkatkan ruang untuk orang Malaysia boleh terbit kalau tanya saya my site ni salah satu agenda adalah bahasa Melayu itu antara benda yang kita kena tahu bahawa peluang untuk orang menulis artikel dalam bahasa Melayu adalah based pada Localize ni lah Kita dekat my site ni Okay Okay ni dia punya Interface Ada general search Ada advanced search Ada general citation report Contact us Biasanya dua utama yang kita tengok uh, General search dengan advanced search Kita go through satu-satu Kita buat general search dulu Okay general search kat sini Dia macam ni Bila you click general search Ni lah paparan dia Kita You boleh search by title Boleh search by author Search by journal By affiliation SSN uh, Dia lagi bagus pada era Sebab kita ada macam ni tadi, ha, tadi tak, tak bolehlah lawan Scopus, tak bolehlah lawan Web of Science tapi not bad lah kita dah ada benda ni. Okey, secara total Ini eh, kalau ikut 2020, total artikel ada 73,418. Masih lagi sikit. Eh, maksudnya jurnal kat Malaysia ni bukan apa, jurnal Malaysia ni kadang-kadang tak banyak. Terbit dua kali setahun je. Eh, ada yang sekali setahun, satu artikel ada 12, satu isu ada 12 je sebab tu tak banyak. Tapi yang ni pun bagi saya sebenarnya tak update lah. Kalau betul-betul my site update total artikel dalam ni banyak sangat. Ha, kan? Eh, okay. Jadi kita boleh buat search kita buat general search by article dulu. So saya type perkataan strategi balance scorecard dan motif Okay. Macam mana nak buat search kat bawah tu bagi contoh. Ha, ni bibliometric study. Buka kata tutup kata koma. Bibliometric koma. Jadi ada, cara kat sini. Jadi saya ikut lah. Ha, ikut cara ni. Sebenarnya kalau you tak ikut cara pun tak ada masalah. Type macam biasa pun tak apa. Ha, saya dah try lah. Tak payah ikut command bawah ni type macam biasa pun boleh. Ha, eh? Kan? Lepas tu klik search. Dapatlah artikel. Saya buat strategic balance scorecard. Ada bawah tu saja. strategic balance scorecard. Ha, jadi you click je Click je uh, Download full text So dapat full text Sebab my site adalah Free access Open access ha, Jadi Bagus tu sudut student degree kita sudut student college-college Yang tak boleh access Boleh gunakan my site Dapat full text So dia click lah So dapat full text Dapat lah full text ha, Jadi Kelebihan my site pun Boleh dapat full article Okay Alright Kini kita nak buat Search by authors Tadi kita dah buat Search by article Search by authors Katalah saya type nama saya sendiri Nurul Fazli Habidin Click search Ha, jadi dia keluar lah. Okay, saya sendiri ada tulis 12 artikel. Cuma kat bawah tu dia terasing pula. Saya pun tak tahu kenapa. So dia ada 12 artikel dekat apa 12 publication saya dekat dekat uh, my site. Maksudnya saya hantar artikel saya dekat Malaysia lah. Hantar dekat UKM ke, hantar dekat UTM ke, hantar dekat UPSI ke. Okay, saya boleh klik lah. Saya klik lah sebelas ni. Ha, so keluar lah senarai sebelas yang saya saya hantar tu. Katakanlah saya nak saya nak download yang atas ni. Ha, jadi saya boleh download full text. Dapat Ha, ni yang maksud jurnal dekat UTM Jurnal ni dekat UTM ha, Jadi saya hantar juga Jurnal dekat UTM Saya pun sendiri pun memang niat Nak lah orang kata Contribute to, untuk negara lah ha, kan? Kita pun baru lepas Merdeka At least nak hantar satu artikel For Malaysia lah ha, kan? Tapi ada kelemahan Memang ada kelemahan Sebab tu saya kata Kena swastakan ni Jurnal saya dekat Malaysia Citation tak bergerak Yelah siapa nak baca Siapa nak buka my site ni Siapa yang nak baca Jurnal dekat Malaysia ni And kita kat social media pun kita tak promote Kita dekat orang, student kita sendiri pun tak baca dekat my site Kita suruh web or web or sign, scopers, Siapa nak buka my site ni? Ha, jadi tu kelemahan my site lah Jadi saya pun agak teragak-agak nak hantar my site ni uh, Satu cukup lah uh, Jenis ni bagus ni Jenis ni ada instrumen kat belakang Ada soal dek kat belakang Orang tak tahu Ni topik menarik ni Flexibility supply chain ni tak ramai orang cover lagi kalau jenis ni saya tebik ke Emerald, saya ingat dah berpuluh-puluh beratus-ratus citation dah. Ha, tapi sebab because saya hantar dekat dekat jenis dekat Malaysia, dia jadi tak bergerak sangat. Itu ha, tu kelemahan dia lah. Ha, ini contoh adalah. Okay. Kemudian, kita boleh klik dekat citation juga. Ha, nak tengok kan. Jadi slow nampak ni. 11 artikel saya, 11 artikel saya terbit dekat Malaysia, buat ada 3 citation. Teruk ni sebenarnya. Teruk. Kalau 11 artikel saya, kalau saya hantar dekat jenis luar, Dah beratus-ratus citation dah. Tapi dekat jurnal Malaysia ni memang rendah citation dia. Ah ha, tu je kelemahan yang saya rasa saya sedikit berkira-kira kalau artikel saya rasa yang ni saya hantar tempat lain lah. Ini antara artikel. Artikel tadi lah. Artikel ni saya frust juga lah sebenarnya. Sebab artikel ni bagus pada pandangan saya. Tapi disebabkan saya hantar dekat jurnal Malaysia ni dekat UTM. Tak bergerak sangat citation dia. Ha, kan? Tapi kena ada strategi lah. Untuk in future kita kena ada strategi untuk tingkatkan citation. Okay. Alright. Ha, ni contohlah. Ha, jenis yang tadi saya klik. Dapatlah. Ha, ini pun saya buat self citation. Nak harap kau orang site tak ada. Kena buat self citation. Ah ha, maksudnya paper ni paper saya sendiri juga. Ha, kan? Ha, ini dekat UKM. Ha, jenis UPSI pun saya hantar, UKM pun saya hantar, UTM pun hantar. Jangan kata saya tak support universiti, support. Ha, kita support universiti kan. Okey, general search affiliation. Saya boleh search nama universiti kat sini. Ha, tapi untuk kita ni sekarang nak tengok je lah, oh banyak ke artikel daripada UPSI kita pun type Universiti Pendidikan Sultan Idris So ada dalam lebih kurang 400, 2004 artikel daripada UPSI ha, Kalau you daripada UTM type je lah, UTM kalau nak search by affiliation lah ha, Ini tak ada apalah. sekarang tengok oh ada juga artikel daripada UPSI ha, Maksudnya uh, artikel yang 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 mana affiliate, maksudnya penulis daripada UPSI ha, Bila sebut affiliation ni, penulis daripada UPSI Okay, dapatlah keluar. Macam biasalah sebab dia full access kan, jadi minat paper atas ni, klik download full text, dapat full text. Okay, alright. Kita boleh tengok citation juga. So, citation tak banyak nampak ni. Punyalah 2004 artikel yang ada oleh penulis daripada UPSI, cuma 411 je citation. Sebab itulah ramai-ramai penulis hantar kat dekat luar, tak hantar dekat jenis-jenis di -jenis Malaysia sebab citation sangat rendah. Eh? Okay. Samalah ni boleh dapat full text semua. Okay. Sekarang ni kita nak boleh buat search by by journal pun boleh. Ha, kita dah search by author. Kalau tahu nama journal, check. Betul lah jurnal my site. Ha, nak check kan? Eh betul ke jurnal ni ada my site? You pun type. Saya pun type lah. Management research journal. Eh ada. Ha, ternyata management research journal ni adalah jurnal my site. Ha, jadi pun klik lah management research journal tu. Oh dia dekat UPSI Nampak ni E-journal UPSI Oh jadi management Research journal ni Adalah berindex My site Dan duduk dekat UPSI Lepas tu kita pulang klik lah Di website tu ha, Explore lah macam biasa Nak tahu apa-apa kan -apa, Saya biasa klik kat chief dulu lah ha, Jadi ni senarai-senarai artikel Ni yang terbaru lah Saya klik yang terbaru So ada beberapa topik Saya berminat topik atas tu Pengaruh gaya kepimpinan Saya klik PDF Dapat lah full text je Ha kan Ini boleh buat search juga dekat jurnal ni boleh buat search saya search automotive eh ada juga orang buat bidang automotive dekat jurnal ni jadi saya tengok artikel ni saya boleh klik juga untuk dapat full text Okay advanced document search ha, kita dah selesai general search kemudian kita boleh buat advanced search pula advanced search dia keluar macam ni a ha, masukkan keyword masukkan title ha, saya boleh title saya masukkan keywords contohnya saya masuk lean haircare ha, lean haircare search ada ke orang hantar topik lean haircare ni dekat malaysia, dekat jurnal malaysia saya klik search rupanya ada Ini ni contoh daripada Aziati Aziati ni UiTM Sungai Petani yang merbok dekat sini. Uh, Saja saya saya sendiri pun hantar jurnal. So adalah ada dua orang je yang hantar bidang lean healthcare yang hantar kat Malaysia dua orang ni. Saya dengan Aziati dua orang ni. okay. Jadi kita tahulah. Jadi kita boleh buat search juga And Advanced search kat sini simple je lah masukkan keywords masukkan title ni ada title dan lain-lain lah ha, macam tadi dia beritahu kat sini ada keyword abstract, keyword source, author, institution jadi boleh pakai general, general, search pun boleh buat ni juga semua tadi Nak pakai advanced search pun boleh Mana-mana lah you lagi selesa nak pakai general search pun boleh Advanced search Bagi saya advanced search ni macam Bila kata betul ke advanced search ni Advanced search ada macam-macam lagi Kelebihan advanced search patut dia buat Dia kena boleh masukkan banyak keywords Macam ni satu keyword je Kalau advanced search kita boleh masukkan banyak keyword dalam sekali search ha, Jadi ni bukan advanced search sangat lah Ni macam maksudnya dia semi advanced search ha, eh. Dia bukan pure advanced search Okay. Alright. Boleh dapat full text lah. Eh? Semua jurnal dekat my site mostly boleh dapat, boleh dapat full text. Okay. Jurnal citation report bagi saya uh, dia akan keluarkan tadi yang kat atas ni. Ha, ni. Jurnal citation report you boleh klik tapi agak frust lah sebab dia tak update. Ha, dia tak update lah ni. Jurnal citation report dia tak update. Adalah ha, tahun lama ni, 2000 apa ni, 2015 punya dia tak dia tak update, dia tak update. Ha, and, dia tak update dia tak update sama sekali. Dia dia kelebihan dia dah buat ni bagi universiti-universiti yang tak ada langgan uh, Scopus dengan Web of Science boleh check sendirilah. Ha jadi dia tak apa nak ni. Ah ha, dia boleh download juga. Ini pun nak 2013. Dalam website dia tak update. Okey, ada ha, di senarai. Ini pun dia tak update. Jangan jangan download. Dia tak update. Ha jadi kelemahan my site ni report dia report 2015. Dia tak update. Ha dia dia patutnya buat ni supaya kita senang tahu kat jurnal kat Malaysia ni performance dia macam mana. Jurnal Malaysia ni Q1 ke Q2 patut tu dia kena buat benda ni. So dia buat dulu tapi tak konsisten. Ha, tak konsisten. Ha, ini senarai-senarai Malaysia jurnal Master List. Ha, ini senarai lah. Kalau you pergi dekat website tu dia beritahu senarai-senarai jurnal yang dah senarai sebagai uh, jurnal uh, my citation lah. Ha, ini sikit summary. Summary ni pun tak update sangat. Ha, okay, ni contact us lah. Ini orang dia lah. So siapa-siapa ada journal kat, Maksudnya you ada buat uh, Dekat institusi Atau college you ada journal Daftarkan Daftar my ni senang je Pastikan semua journal Dekat Malaysia dapatkan my side. Ha, Jadi Contact lah the right person ha, Ni semua orang ni uh, Razman ni Dia eh, mungkin ada bertukar Sikit orang dia Kena pergi kat website Mungkin person in charge dah bertukar eh? Okay Kita dah selesai uh, Empat Database besar Web of science Scopus Termasuk dengan Simago Kemudian kita daripada ERA Dan kemudian kita daripada my side. Okay, kita masuk yang fasa kedua. Fasa yang kedua ni adalah uh, top publisher. Kita akan pergi website ScienceDirect. Kalau saya tak buka, you all pun tak buka. Okay, pergi website ScienceDirect. Kita akan masuk kat website Emerald. Akan pergi Taylor and Francis. Kita akan pergi kat Springer. Kita akan pergi kat Indesign. Kita akan pergi pada Sage. Kita akan pergi The Willy. Banyak lagi jenis-jenis top publisher tapi ini tujuh antara tujuh yang otai lah. Uh, tujuh yang yang kita tahu dekat library kita pun langgan tujuh ni lah yang jarang terkeluar pada discontinue Jurnal ni lah tujuh ni yang banyak Q1 kan? ni lah otai-otai ketua bidang-bidang kita semua dekat sini ha, Sebab tu saya pilih tujuh ni Dan jurnal tujuh ni lah saya galakkan you nak hantar ha, Jangan takut Baru modul satu pun tak habis lagi ha, Banyak lagi ilmu-ilmu yang saya nak terapkan Membolehkan you all berani Dan boleh terbit dekat top publisher ni Okay, sebelum kita masuk Sun Direct dan 6 publisher lain uh, Sebelum kita nak take 5 Saya nak pergi bagian chat lah kalau ada apa-apa soalan Okay, Noraini tanya Q1 Apa maksud Q1 tu? Okay, bila jurnal ni eh, Dua je lah Bila cerita Q1 ni Sama ada jurnal tu berindek Web of Science Ataupun Scopus Bila sebut Q1 Dia tak boleh mati kat situ Kena cakap Q1 Scopus ke Q1 Web of Science Sebab formula berbeza-beza Q1 ni macam index Dia macam index Dia macam index Orang uh, boleh kata ranking index uh, Dia macam index uh, Jadi dia dapat tahu bahawa Kalau Q1 tu lagi baik Dia ada 4 je Dia ada Q1, Q2, Q3, Q4 uh, Q5 tu kereta uh, kan? Dia ada sampai Q4 je Jadi Q1 tu paling baik Secara mudah nak faham Ini, ini general eh. Kan? Dia tak spesifik Spesifik dia ada formula dia punya general katakan general tu yang berindeks satu bidang tu katalah bidang kita ambil lah bidang uh, education management dia ada 100 general terbaik eh? dia ada formula dia tak semuanya sama tapi nak bagi you all faham Q1 tu ranking nombor 1 hingga 25 nombor 20, ranking nombor 26 ke 50 tu Q2 51 75 tu Q3 76 hingga 100 tu Q4. Dengan andaian lah. Dia tak semesti 25. Kadang-kadang Q1 ni 1 hingga 10 aje. Ha, sebab nak dapat, dia ada markah dia. Nak dapat Q1 tu ada markah dia. Markah weightage dia. Tapi nak bagi you all faham, senang je lah. Katakanlah kita dalam satu bidang tu, bidang education management ada 100 jurnal. Yang layak berindex scopus, ada 100 je. Bila kita ikut formula, top 25 tu Q1, Top 26 sampai 50 tu Q2 51 hingga 75 tu Q3 76 hingga 100 tu Q4 Jadi Q1 lagi better pada Q2 Q2 is better than Q3 Q3 lagi bagus pada Q4 Dia tak ada Q5 Jadi dia beza-beza Scopus ada formula yang berbeza Web of Science Jadi bila orang tanya saya Ni in Q berapa kita cakap Q1 Ya ke Q1 Dah kau tak cakap Q1 Scopus ke Web of Science Kalau dekat Scopus dia Q1 Dekat Web of Science dia mungkin Q2 Q, uh, web of science lagi detail kiraan dia. Jadi kalau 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 tengok eh dia ni Q1 dekat scopus belum tentu dia Q, Q1 dekat web of science. Ha, sebab formula dia berbeza. Okey. Jadi soalan untuk Nuraini lah dia tanya Q1 tu apa. Okey, kemudian a uh, general boleh hantar lebih daripada satu publisher min general yang sama satu set. Tak boleh. Ada ha, dia tanya Suraya ni. Jangan you tulis satu artikel je. Ah ha, ini nak buat apa? Nak buat blue ocean strategy. Ha, tak boleh. Satu artikel, satu publisher. Kalau you nak hantar tempat lain, tunggu artikel tu kena reject. Sebab apa? Contoh paling mudah. Kita ni hantar jenis kat top publisher. Ni semua bidang kita. Kita punya bidang tak banyak tau. Kalau you hantar tempat yang sama, sorry, hantar tempat yang lain jenis yang sama. Kalau kena blacklist macam mana? Saya cerita, saya tukang, saya hantar orang yang blacklist. Bukanlah saya tukang blacklist. Tapi kalau you jadi tempat saya, you akan buat benda yang sama juga. Saya ni saya ni saya cuba tolak jadi chief editor dengan editor board. Saya memang aktif dulu, saya chief editor editor board 2015 saya off. Saya tak nak jadi chief editor dengan editor board sebab kalau saya jadi chief editor dengan editor board, saya tak boleh hantar jurnal kat situ. Kesianlah student-student saya nak hantar kat mana jurnal bidang saya. Jadi saya off, saya rehat. Saya jadi reviewer, saya jadi reviewer, saya jadi aktif reviewer. Jadi ada seorang ni, individu ni, dia hantar jurnal buat strategi tu. Dia ada satu artikel hantar banyak-banyak. Jadi bila saya buka email dalam masa seminggu ni, saya dapatlah tugasan. Tugasan daripada saya Direct, tugasan daripada Emerald, dia orang bagi saya jadi reviewer. Jadi bila saya download, eh apa salah artikel sama? Eh artikel saya Direct, artikel ni. Eh, Emerald artikel ni maksudnya saya tahu orang tu hantar tempat banyak tempat. Saya apa beritahu saya buat email ringkas, saya kata saya tak boleh nak review sebab artikel dia hantar banyak tempat. Tahu tak kesan jadi apa? Budak yang hantar tu kena blacklist. Dia tak boleh hantar kat Sun Direct, dia tak boleh hantar kat Emerald, dia tak boleh hantar kat Taylor. Lepas tu ni hantar kat mana? jangan buat begitu Jadi Suraya ni, apa yang saya nak advise, tulislah banyak artikel. Kan? Dalam bab satu, berapa banyak artikel Bro. boleh buat? Dalam bab dua, berapa banyak artikel boleh buat? Jadi tugas kita sekarang ni, tulis artikel banyak sebanyak mungkin, hantarlah banyak tempat. jangan jangan tulis satu artikel, hantar banyak tempat. Tugas kita sekarang, tulis banyak artikel, dan kita hantar ke tempat. Ah dia kita ada modul nanti. Nanti saya akan ajar macam mana nak buat artikel daripada satu tesis, daripada satu thesis grant. Berapa puluh berapa ratus boleh keluarkan berdasarkan satu tesis. Ah ha, tu teknik tu saya akan ajar lepas ni. Ah ha, tu satu bablah eh. Itu, itu uh, Prof. Ah, itu ya, saya saya nak tanya prof tu. Maksudnya kalau satu paper tu kita ada part 1, part 2, part 3 macam tu. Maksudnya satu part 1 tu kita hantar pada jurnal yang lain. Ah ha, mungkin okay? Part 1 tu merujuk macam mana tu Kalau part 1 tu contohnya Maksud contoh katakan I buat uh, The impact of flood In uh, Malaysia perspective kan uh, Maksudnya macam tu contoh lah Topik dia kan Part 1 tu I masuk pada Europe Journal Lepas tu part 2 tu I masuk dalam My site contoh Boleh ke tak Mana masalah uh, Bagi saya tak ada masalah Tapi uh, saya hmm. tak recommend Sebab Kalau tanya saya Kalau saya pasal Part-part ni Dia continuity kan uh -huh. Continuity better Antara tempat yang sama jenis yang sama Sebab memang publisher Nak macam tu sebab saya antara continuity, saya akan tempat jenis yang sama Sebab dia memang tak akan reject Sebab orang nak baca bidang Jenis tu akan dapat 4 citation Kalau yang ada part 4, dia hantar tempat jenis yang sama Maksudnya kalau orang nak baca artikel tu Kena baca kat jenis tu je Dan orang kena buat 4 citation Dan publisher memang happy kalau yang jenis episode-episode Part-part ni memang by series ni Hantar tempat yang sama Isu pasal yang sama ni isu turning in Eh? Kadang-kadang kita nak hantar part 2 ada yang terkopi-kopi sikit dekat part 1, betul tak? Ada yang artikel kita kan ada yang sama-sama dekat method dia sama. Jadi part 3 pun ada sama dengan part 2, part 3. Jadi isu turn in. Contoh saya yang turn in 60% tau. 60%. Part 2 saya 60% turn in. Sebab apa? Sebab sama dengan part 1. Jadi disebabkan turn in saya 69% part 2 tu, tapi dia hantar tempat jenis yang sama, dia nak saman siapa? Oh dia nak saman dengan jenis pertama. Jenis pertama ke tempat yang sama juga? Publisher yang sama, jenis yang sama, chief editor yang sama macam mana nak saman tapi kalau part 1 tu dekat sign direct part 2 tu dekat Taylor Taylor tailor ambil artikel kita part 2 tapi dia tengok ah part 2 ni macam ada sama je dengan part 1 kan owner lain publisher lain, lain boleh jadi gaduh jadi dia tak nak bergaduh dia malas Malas lah terbit part 2 ni Sasah part 1 dia dah hantar dekat sana Kenapa tak hantar kat sana je Kenapa hantar kat kita Kita mungkin nampak variety Oh kita nak artikel kita hantar kat sana lah Hantar kat sini lah Boleh tapi kalau tanya saya bukan kategori series. Tu pada pandangan saya. Pada pandangan saya kalau you nak hantar yang by series tu hantar jenis yang paling best, paling kena dengan bidang kita, hantar satu dulu sampai terbit, second episode you hantar kat jenis yang sama. Kalau boleh email dengan chief editor beritahu situasi. Ini continuity pada jenis pertama. Tapi kalau nak ajar saya ajar trick. Jangan hantar lagi jenis kedua sehingga jenis satu tu dah mula citation. Sebab dia akan tengok bila nak terima artikel kedua, Eh boleh kita nak terima artikel kedua Artikel pertama dia hari tu pun tak ada orang nak cite lagi ha, Jadi buatlah strategi Minta kawan-kawan tolong cite ke uh, Minta lah kalau tanya saya Kawan-kawan tepi lah Eh nanti tolong cite paper aku ni Kenapa aku nak bagi dia aktif lah Bila dah bergerak citation Buat hantar second paper tempat yang sama Itu ha, trick dia Jangan jangan hantar dulu selagi tak dapat citation ha, Jadi kalau katakan macam syarat nak bergraduat dan sebagainya Boleh Saya cakap tadi Boleh hantar banyak tempat Tak ada masalah Tapi kalau saya diberi pilihan You sabar sikit Hantar satu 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 satu. Tapi kalau Artikel jurnal tu tak komplimen Maksudnya tak bergantung Bukan dia bukan siri Contoh ada orang hantar kan Objektif nombor satu Hantar kat sini Objektif nombor dua Hantar kat sana Objektif nombor tiga Jadi objektif tu tak, tak berkait sangat ha, tu tak apa Tapi kalau kata by series sayang lah Sebab apa In future Kalau siapa by series Hantar tempat sama Citation you tinggi So attention you akan dapat banyak Action that you dapat tinggi Itu kelebihan dia Itu itu pandangan saya Tapi kalau you kata you nak hantar tempat yang part yang berbeza Tempat yang berlainan Tak ada masalah Tapi kalau tanya saya Which one lagi baik Sabar sikit Hantar tempat yang paling bagus Sekarang ni yang you punya bidang sekali Top one Ranking number one kat mana Hantar kat situ by series Kalau tanya saya lah Kalau betul-betul you nak pergi long term Hantar Q1 dulu Kalau kata Q1 tu tak lepas Baru masuk Q Q2 Jangan tulis artikel lewat-lewat sem satu lagi dah kena tulis dah. Ha, tu maksud dia. Dan maksudnya tapi kalau kata saya nak submit bulan 11 ni, ha, tu cerita yang susah saya nak jawab. Macam mana orang orang sem satu sem dua dah hantar you lagi 2 bulan nak submit baru nak tulis artikel. Memang susah lah. Ha, jadi sekarang ni you berhadapan macam macam nak buat pinjaman lah. Pinjaman dengan bank kena sabar. You tak sabar. You nak buat pinjaman dengan Alung. Memanglah. You pergi tu dapat duit. Tapi sengsara lah kita. Sepanjang hidup kita sengsara dengan pinjaman along tu. Macam itulah. You boleh sabar sikit tapi nak hantar jenis segera. Memanglah bagus jenis segera tu boleh terbit. Hari ni hantar esok boleh terbit. Tapi sengsaranya tak tidur malam you buat research tapi lalas discontinue. Ha, macam itulah. Kena jagalah kualiti dan juga bukan senang tulis artikel. Kita tak nak artikel kita discontinue. Frust kita kan. Tidur siang malam. Tak tidur siang malam nak tulis artikel lalas kena keluar macam tu je. Kan? Kalau tanya tadi jawapan tadi soalan ni boleh. Ha, kan? Boleh tak ada masalah. Kalau satu jenis corpus dah discontinue, kalau kita search paper-paper dari jenis tu, okey nak buat citation tak ada masalah. Eh? Kita baca artikel tapi artikel tu discontinue. Eh, tapi jenis tu dah discontinue tak ada masalah. Ha, untuk buat tesis boleh. Tapi nak buat artikel cuba elak. Sebab orang tahu bila referee tengok, okey you cite jenis yang discontinue. Tu maksud saya lah. Bukan tak boleh, boleh. Dari segi act, dari segi akta tak ada masalah you cite artikel yang discontinuous corpus. Tetapi bila you nak hantar artikel jurnal, kalau boleh cuba elakkan. Eh? Ha, jadi kalau nak tulis tesis tak ada masalah tulis tesis orang dapat cek. dia check referen ni check satu persatu dia akan check oh artikel satu ni journal dia ni, mana ha, ni oh ni journal discontinue banyak sangat journal discontinue tu ha, mungkin kalau saya jadi chief editor saya eh chief editor sebab saya mementingkan kualiti jurnal saya saya reject kalau sikit-sikit tak -sikit, apalah tapi kalau banyak saya reject ha, tu sayalah tak tahulah chief editor yang lain kalau chief editor condition Tugas chief editor ni kan senang Dia nak maintain jurnal dia ha, Nanti kena marah dengan bos dia kan Pasal jurnal Kenapa kau accept paper yang on site Jurnal daripada discontinue ha, kan? Kalau sikit-sikit tu tak apa Jarang-jarang tak apa Tapi kalau terlalu kerap dan terlalu banyak Mungkin jadi isu lah kan? Proceding paper yang pernah present di conference Boleh tak dihantar ke di jurnal? Boleh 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 kan? Eh? kita pergi conference Katalah conference tu dah masuk kat website uh, apa? Ada di online kan Ha, tu make sure dia Hazila kalau nak buat journal make sure kena dapat turn in tu below lah. Ada sengaja journal dia, dia beritahu. Okay journal kami ni turn in bawah 25%. Nak tak nak you kena bawah 25% lah. Terus, walaupun paper tu paper saya sendiri dah present kat proceeding. Dia baca artikel kita sendiri. Law dia simple je. You boleh pergi conference tapi turn in mesti 25%. Kita check turn in sama dengan paper conference tu. Ha, tu je lah masalah dia. Boleh. Tapi kena buat modification, kena tambah. Kedua, siapa yang paper dah terbit pergi conference, kemudian nak bagi nafas baru, nak tambah lagi, supaya tak kena turn 30% tu, kena dekat bagian acknowledgement. Sebelum kat conference tu cakap, artikel ini pernah dibentangkan di conference. terima kasih kepada conference tu kerana ada ada cadangan expert untuk tambah baik artikel ni dan kemudian saya convertkan dia menjadi artikel jenis. Maksudnya ada acknowledgement. Terima kasih dekat conference. So, dia declare lah. You declare dekat bagian acknowledgement, artikel ni pernah dibentangkan. Tak ada masalah. Semua orang, entah Q1 pun tak ada masalah. Tu declare, bukan sorok. Bukan orang kata, oh siapa declare kata artikel ni dah pergi conference, tak diterima artikel tu terbit. Terima dengan syarat Turning in. Sebab law dia, kalau walau kita tahu you dah terbit dekat conference. Sebab tu orang nak pergi conference, ada dua saja sebab. Dua je sebab eh. Satu nak dapat best paper. Siapa nak dapat nak dapat best paper kena hantar all out, kena ada dengan data dan sebagainya. Tapi dia ada implication, nak masuk kepada jurnal dia gaul ke kepala lah. Susah ni sebab dia dah all out dekat situ jadi dia susah nak hantar artikel jurnal. Ada kategori yang dua, ada kategori dua dia pergi conference atas santai je. Empat muka surat, santai je lima muka surat. Lepas tu, lepas di conference dia ambil artikel tu dia polish untuk jadikan jurnal artikel. Ha dia, dia ada dua option. Nak dapat dulu macam saya saya memang Dulu lah zaman muda-muda kan 2010, 2011 Semua pergi conference semua dapat best paper je Antara soalan saya akan tanya urus dia Macam mana dah dapat best paper Ah ha, Dulu lah Tapi bila dah banyak-banyak orang kata Banyak-banyak award ni nak buat apa Bukan dapat apa pun kan Jadi tak, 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 tak fikir dah Sekarang pergi conference kadang-kadang tiga line je Kalau saya pergi conference tiga line je ha, Jadi kemudian lepas tu baru saya bagi Naikkan sikit Detailkan sikit Komplek sikit Baru baru saya hantar jenis ha, Jadi kalau tanya saya Tak salah tapi biasa publisher syarat dia bila dapat artikel dia dia akan masuk dalam turn in. So kalau turn in kita banyak tinggi dia reject. Ha, jadi tu kena faham lah. Mostly semua jurnal dia ada sistem. Tengok jurnal ada yang 25%, ada 20%, ada 30%. Sebab tu kena tengok author guideline. Dekat author guideline kita kena check jurnal ni turn in ni berapa persen. Okay, saya hantar paper ke jurnal Q4 pada tahun 77. Ha, baru lagi lah. 257 dapat respon tapi sampai sekarang masih under review. Is normal? Normal. Normal. Baru bulan. Dia namanya je first respond. First respond. Katerina nak kata kan first respond. First respond mengambil masa selama enam bulan. Ha daripada sebulan ke enam bulan. First respond tu tak masuk under review kan? Okey. Enam bulan pertama keputusan chief editor. Ha itulah first respond. Chief editor nak reject ke? Chief editor nak hantar dekat reviewer. Baru keputusan tu. Nampak? Dalam tempoh sebulan ke enam bulan stage File tu ada kat depan chief editor. Chief editor tengah fikir nak reject ke ataupun nak hantar ke reviewer. Lepas 6 bulan baru masuk under review. Ha, itu jurnal yang paling lama lah. Tapi tak semestinya ada jurnal hantar hari ni dalam seminggu dia buat putusan. Ha, reject atau forward kepada reviewer. Kalau kalau forward reviewer ha, maksudnya minggu kedua dah masuk reviewer. Ha, ada orang dah masuk reviewer minggu kedua. Ada orang masuk reviewer bulan yang ketujuh. Ha, jadi itu namanya first respond. Is normal. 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 Ha, itu ha, namanya kena normal. So kena hantar awal-awal tu. Sebab tu kata student saya. Benda ni saya tunjuk. Benda-benda jenis saya tunjuk kat student saya. Benda ni betul ni. Ha, kalau nak tahu. Kerja hantar hari ni. Ingat dia respon besok. Sebab dia queue system. Dia tak macam kerja orang Malaysia. Orang Malaysia dia kerja pulun. Kerja bundle. Dia consider dia. Orang hantar kat jurnal tu. Lagi-lagi bidang sains sosial eh. You hantar jurnal tu. Katalah dia buat sistem print out. Dia print. Jadi kerani dia akan print. Okey, hantar jurnal ni katalah average dia satu hari jurnal ni orang hantar 30 orang hantar. Whole white eh 30 orang hantar. 30 30 30 hari hantar. Chief editor kata saya nak semak satu hari 5 aje. Cuba bayangkan, you duduk ranking nombor berapa tu? Queue system first in first out. lah ha, contohnya kan. Jadi dia Aminah ambil 5 aje. Ah ha, you punya artikel tu kenapa sampai 6 bulan dia tak, you tak dia tak tengok lagi 6 bulan tu. Eh saya dapat reply Reply tu automatic generate. Bila you submit by online, dia tunggu beritahu artikel dah terima. Tapi yang jawab tu komputer. Chief editor tak tengok lagi. Ha, Q system. Ha, ingat kita seorang je hantar kat situ. jadi kena faham nak lah, kadang-kadang tu mengambil masa yang lama. Bukanlah saya backup pada chief editor. Saya terus terang saya pun buat orang sama. Dulu saya chief editor dekat 5 bulan lebih pun saya tengok. Ui banyaknya. Sampai saya fikir kan. Tak nak jadi chief editor. Habis in printer saya je. Yelah orang hantar-hantar. Dahlah you hantar artikel tebal-tebal. 30 muka surat kan ada adalah assistant saya jadi chief editor mana ada admin sangat jadi macam ah malas aku jadi chief editor ni banyak kerja lain aku nak kena buat student phd dah ada ramai progress diorang pun tak aku baca lagi jadi benda-benda macam itulah menyebabkan jadi jadi lambat tapi itu adalah normal process lah bagi saya bukannya uh, kita tak boleh pukul rata sebab tu saya kata dekat sini kita mula-mula ni kita kena tahu general mana yang kita rasa aktif mana general yang tidak aktif jenis mana yang slow dan sebagainya kita kena kena tahu lah tapi untuk mula-mula ni kita kena ambil pengalaman lah macam saya pun saya tak terus tahu dia ada okey tak okey jenis ni memang slow lah dekat 2 tahun lebih tak apa jenis ni saya boleh hantar sebab saya tahu walaupun dia lama tapi senang nak accept ha, jadi saya fikir kalau dari segi long term saya hantar jenis ni tapi kalau saya ada research grant nak kena submit bulan 12 ni saya mungkin saya tak hantar kat jenis ni lah saya kena cari jenis lain so kita ni penuh dengan option dengan strategi so you kena strategize kat mana jenis yang nak hantar. Tapi bagi pada pandangan saya, langkahan pertama ni kadang-kadang kita kena lalu experience lah. Jadi pengalaman saya, orang oh kata, saya kata dengan student, hantar jenis ni. Hantar jenis ni. Saya terbit 3 bulan tau. Saya hantar hari ni 2 bulan, 4 bulan, 3 bulan terbit. Saya hantar student. Student saya 24 bulan. Pening ke saya? Beza tak lama tu. Lepas saya terbit, student saya hantar. Dia queue 24 bulan. 24 bulan tau, paper, paper, paper dia accept tak sampai setahun Tapi nak tunggu publish 24 bulan, 2 tahun Ha, jadi kata, ha, tu saya kata subjektif. Rezeki saya 3 bulan, rezeki you 24 bulan. Nak kata apa? Jadi saya susah nak kata recommend. Saya, itu dah berlaku pada saya. Saya nak recommend pada orang, orang marah saya. Apa yang kau tipu aku? Kata 3 bulan, aku dah 24 bulan. Jadi sebab tu saya jarang nak cakap. Uh, artikel ni terbit 3 bulan lah, 4 bulan. Saya cakap, okay, artikel ni kalau kita tengok kat sistem, dia kata 24 bulan. Rezeki kita. And kita akan terbit dalam tempoh 2 tahun. Kalau boleh terbit 6 bulan, rezeki. Bonus. Terbit 6 bulan, bonus. Tapi nak beritahu, jenis ni 2 tahun. Ha, jadi saya kena jawab macam tu lah. Eh? Okay, ada beberapa soalan turn in buat sendiri tetapi, uh, tetapi bila hantar kat jenis mereka kata satu sama. Anish, Shariza, uh, Syariza, make sure you tahu guna turn in. Kena tahu guna turn in macam mana. Saya takut you guna turn in ada button yang you click. Kalau you click button retrieve tu, bahaya. Kalau you jangan tick, anti. Kalau you tick, orang sana beranggap benda, dia apa yang you masuk dalam turn in tu, dia akan save dalam tu tau internal database tu akan save. Bila orang lain check memang 100%. Make sure tahu guna TDIN. Jadi jangan jangan just simply guna TDIN. Kalau you tick tu bahaya. you kena beritahu kat admin. So admin je kena betulkan balik supaya benda tu tak jadi 100%. Be careful benda ni. Saya mula-mula dulu macam saya 2008 buat dot trade. So dot trade tu saya kena setiap minggu kena hantar tugasan. So tugasan tu sebab lecturer saya dari UK, ya yeah, Warwick. Jadi Belajar dekat Malaysia tapi lecturer yang mengajar memang worried mesti. You tu kerjasama UTM dengan worried mesti. Jadi setiap minggu kena hantar assignment. Jadi setiap assignment tu kena lulus sistem system. Kena dapat bawah 15%. Tak seingat saya 15% turn in. Jadi uh, kat situ memang saya kena check saya sendiri dulu. Ha, jadi mula-mula tu saya belajar lah pergi khusus. Kena belajar pergi khusus tu. Orang ajar. Okay ni turn in. Ha, ni button yang jangan sentuh. Ha, yang ni boleh klik. Ini ha, ni jangan usik. Ini ha, ni untuk lecturer je kalau nak buat assignment. Jadi kita tahu. Jadi bila kita turn in tu kita tahu. Oh, yang ni takkan duplicate. So kalau you klik button tu sampai sana akan jadi duplicate. Ah ha, tu make uh, be careful lah benda tu. Kadang-kadang universiti, kadang saya ada dengan universiti tu dia tak dia tak tahu gunakan tadi in. So bila student guna, dia baca uh, admin tu sendiri master list tu dia dah set macam tu. Jangan set macam tu. Kesian kat student. Student check sini dapat rendah. Tiba-tiba orang check sana dapat 100% Ah ha, tu kena ni. Dan saya sama nama Syariza ni kan. Syariza, saya rasa kat sini teruk sangat ni kalau jurnal ni. Eh, takkan jadi tu tak berasa, eh kenapa 1%? Dia pun boleh dia, dia pun boleh check tau. Kenapa jadi 1%? Dia boleh antik juga. Ha, ni namanya turn in ni, kita kena belajar. Jurnal tu pun kena belajar. Sebenarnya kerani dekat universiti tu pun kena belajar. Supaya semua orang tahu turn in tu apa. Ha, jadi tu isu TNI lah. Biasanya in tak ada isu. Sepanjang proses saya tulis artikel, turn in tak ada isu sangat lah. Kalau datang dekat top publisher. Tapi kalau internally problem, Turn in kita ada problem. be careful guna Turn in. Banyak orang cover pasal Turn in dekat YouTube. Saya ada cover, saya tak ingat saya ada cover ke Turn in dekat YouTube tu. You type je dekat YouTube tu Turn in. how to using Turn in ataupun nak buat apa nak nak gunakan Turn in tu. So dia akan ajar macam mana supaya tak berlaku orang kata duplicate tu, kan? Alright. Kemudian ada soalan lagi, Sikit, saya pergi dulu. Uh, kita pilih jurnal yang publish banyak kali per year Ada peluang tinggi Ini dalam tip saya lah Salah satu tip saya Kita panggil active jurnal Yang paling penting active So bila dia kerap banyak Dia banyaklah peluang Contohlah artikel dekat Dekat universiti A Dua kali setahun Satu isu dua belas Dua belas kali dua Dua puluh empat je Berbanding Versus dengan satu jurnal tu terbit sebulan sekali Sebulan sekali tu terbit seratus Jadi seratus kali dengan dua 12, belas Berapa? Seribu dua ratus So 24 versus 1200 Mana yang nak pilih? Mestilah kita pilih yang 1200 200 Sebab meningkatkan chances peluang kita ha, itu, itu yang penting Tapi kena check lah Kadang-kadang jurnal yang terbit sebulan sekali ni Banyak yang discontinue Hati-hati juga Memang bagus dia aktif tapi kena check Bukan apa kan, kadang-kadang kalau saya logik lah Saya jadi chief editor, nak maintain artikel Boleh terbit 100 artikel sebulan Tak tidur siang malam, saya kena manage nak check dia betul ke Nak komen dia Nak reviewer ke Nak kekalkan standard Ayat berkualiti Nak tengok citation yang betul Tak ada fake dan sebagainya Kena check Bukan kerja mendah ni Kalau 100 artikel setahun Maksudnya satu hari tu Saya kena maintain 3 atau 4 artikel 4 artikel saya kena maintain Saya kena release Tugas saya daripada pagi sampai malam Kena make sure 4 artikel settle Oh tu kena tengok tu Tengok team ni macam mana kan kalau team macam kerja kilang tak apa kan kalau team kerja seorang dua jenuh nak buat kan jadi banyak juga genre-genre nak buat duit banyak genre orang nak buat duit memang dia terbit sebulan sekali ha banyak kadang-kadang tak konsisten ada satu genre tu Malaysia ni tak tahulah kenapa Malaysia banyak hentakan tu dia terbit dekat 800 artikel sebulan ha tu betul-betul dia buat duit tu milik saya dah kira 2 tahun dia untung 42 juta Bayangkan orang buat bisnes senang je untung 42 juta dalam 2 tahun. Apa punya kau bisnes tu? Kan? Ha, nama je terbitkan artikel jurnal. Tak, dia tak jaga kualiti pun. Dia PDF kan je. You hantar dia eh sikit-sikit, dia PDF kan publish. Kalau tanya saya one man show. Dia lah accounting, dia lah editor, dia lah IT master master apa web web, -web base tu. Ha, semua dia. Ha, semua dia buat kerja tu. Dapat artikel kita, dia buatlah ala-ala komen. Lepas tu kita betulkan Lepas tu dia PDF kan Lepas tu dia upload kat website Okay you back in 4,000 You back in 3,000 ha, Macam tu je kerja dia ha, Yang tu kena check betul-betul lah Takut kita kena terjebak dengan jurnal tu Saya ada hantar artikel jurnal kajian tindakan Saya ke proceeding kajian tindakan Boleh saya hantar ketika sama Tambah baik sebelum ni ke jurnal Boleh tadi eh Okay yang tu saja Tak ada lagi komen Okay Alright Jadi sekarang ni sebelum kita masuk dekat sign direct Jam saya dalam 11.16 Boleh kita take 5 sekejap? Kita take 5 sekejap. Dalam pukul 11.21 kita on balik. Sekejap je. Nanti kan kita nak ada break 12.30 pula. Sebab saya nak cerita pasal top publisher ni. Top publisher ni sign direct agak lama. Tapi lepas kita tahu 2, 2, 2, 3 database tu kita akan laju. Jangan risau. Dia lebih kurang sejam, sejam lebih sikit. Okay. Jadi betul lah ni kita habis hari ni modul 1 je. Modul 2 akan bawa ke petang lah. Modul 2 akan bawa ke petang. So kita break sekejap. Eh? Okey. Kita sambung balik eh uh, untuk database. Sekarang ni kita masuk dekat publisher. Bila saya sebut publisher tu penerbit, uh, kita kena tahu beza antara uh, publisher dan juga journal. Okey, dalam uh, penerbit, penerbit macam biasalah. Contohnya Science Direct, Emerald itu penerbit. Uh, University itu penerbit. Uh, UKM University uh, penerbit. Uh, uh, UPSI itu penerbit. Dalam penerbit ada journal. Ha, contoh Emerald ada banyak jurnal. Jurnal pula ikut bidang. Okay, bidang management. Dalam management ada beratus-ratus jurnal. Bidang kejuteraan ada beratus-ratus jurnal. Ha, dan juga kita boleh juga hantar dekat jurnal yang multidisiplin. Sebab contoh dalam kajian agama. kan? Jadi agama boleh multi-discipline dengan bidang-bidang yang lain. Okay. Tapi kena tengok yang ni kita akan cover lah. Hari ni lebih pada direct sebenarnya. Besok baru kita apply. Detail apply tu besok macam mana saya nak tunjukkan bahawa okay, kita bidang A, macam mana kita nak tembus kepada bidang B. Uh, itu kita akan cover untuk modul-modul selanjutnya. Okay, jadi saya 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 mulakan sambung, sambung yang ini. Kalau ada soalan tinggal dekat bahagian chat. Okay. So yang pertama sign direct. kita pun tahu sign adalah milik Elsevier uh, yang kita tahu Elsevier satu adik-beradik dengan Mendeley, dengan dengan Scopus. Okay. Uh, ini sign direct. Sebab tu banyak jenis sign direct. Bukan banyak, tak terkejut kalau sign, banyak jenis dalam sign adalah Scopus. Dan sebab sign direct dan scopus kan dia adik Okay, Ini uh, ni dia punya link www.signdirect.com Okay, Ini uh, ni dia punya paparan depan dia So macam biasa kita kena register Eh, Kalau dah ada boleh sign in Macam biasalah memang boleh Tak register pun boleh explore, tak ada masalah Tapi sebaik-baiknya kalau kita dah Kita kita register, saya nasihatkan register ni Janganlah guna nama pelik-pelik uh, Kalau register pakailah satu email je kalau nak pakai password, pakailah password ni. Tak kisahlah password tu ABC 0123 Yang paling penting konsisten. Kan setiap jenis password lain-lain jenuh nak cari. Ha, carilah benda ni. Kalau tanya saya sakit benda-benda macam ni, tak apa pakai password simple-simple. Ha, password bank tu lain lah. Password-password untuk access, untuk register ni gunalah password yang semudah mungkin. And? Okay, ini macam nak register, saya akan pakai email and 2 ni dan saya letakkan password lah. And kita boleh sign in. Ha, tapi sebelum tu kalau tak ada, kita kena klik create account lah. So kat sini kita nak create account. Okay, ah, ha, ni create account. Create account. Okay. Lepas create account, klik create. So kita dapat create account lah. Itu ha, very basic lah. Dekat sign direct pun kena create account. So sekarang ni yang paling penting kita nak buat advanced search and explore. Okay. Tadi, tadi soalan dia. Kita nak cari search journal. Sekejap kita nak nak apply sikit eh macam mana eh saya nak hantar jurnal dekat web of science tadi dah tunjuk you nak cari jurnal dekat web of science kita boleh gunakan cara search ataupun cara download dan download kategori index 4 citation index tadi kita nak cari jurnal boleh gunakan scopus gunakan bidang boleh gunakan subject area boleh gunakan title so kita type perkataan tu dan tersenarlah jurnal-jurnal yang scopus kita tahu itulah bidang yang kita boleh hantar untuk jurnal scopus boleh guna Simago juga ha, untuk tahu jurnal mana yang kita nak hantar. Seterusnya, untuk sesi yang kedua ni, kita boleh hantar juga jurnal berdasarkan hmm. menggunakan advanced search. Tapi advanced search, kita plan. Okay, kita nak hantar dekat Sun Direct. Tapi jurnal apa yang oh. nak hantar dekat Sun Direct? So, kita boleh buat advanced, advanced search. So, advanced search ni, sorry ya. Ada dengar suara tu, saya kena mute. Okay. Jadi, advanced search kita explore dan learn lah. Okay. Yang pertama dekat depan ni lah Dia akan keluar macam ni Advanced search kan Adalah maklumat ni Kita klik advanced search eh, Kita klik advanced search Bila klik advanced search Dia akan keluar benda ni uh, Tapi sign direct ni memang Dia sangat sesuai untuk buat bulan teknik So kena belajar search tips uh, Kita klikkan search tip ni eh, Sebelum kita nak explore yang ni Kita boleh belajar search tips So search tip dia akan ajar lah Macam mana nak How do I use the advanced search So dia ajarlah macam mana nak buat nak nak buat uh, kira uh, nak buat uh, kaedah keywords macam mana kan nak masukkan apa keyword ada sikit penerangan kat sini lah kan uh, jadi nak gunakan uh, boolean operator mesti bila nak pakai not huruf besar ni n, o. and or kan jadi kena pakai nak pakai o n ni o b n uh, ni nah ada teknik-teknik dia ni uh, buka kata tutup kata o uh, tutup kata nak pakai n uh, so ada ada teknik nak gunakan pencarian uh, articles okey sorry pencarian betul lah pencarian artikel menggunakan uh, keywords f1 keywords okey ha, ni perkataan-perkataan yang tak perlu ada dalam keyword sebenarnya ha, ni stop words are not searchable so ni perkataan yang tak perlu menjadikan keywords ha, dia dah bagi sedikit notes lah kan saya screenshot okey jadi kat sini ada see all field definitions kalau nak explore klik yang ni dia bagi definisi lah apa maksud uh, find article with this term? Apa maksud in this journal or books? Apa maksud year, authors, uh, affiliation? Apa maksud affiliation? Apa maksud title dan lain-lain And, okay, kemudian kita boleh nak search all article type pun boleh. Search all article type, nampak ni? Ada review article. Review article tak ada data. Ada research article, ada encyclopedia, ada book chapter, conference, book review, case report, macam-macam. Kalau you nak tahulah kan, nak tulis artikel ni tak rigid macam thesis. You nak site Kamus pun boleh You nak site Wikipedia pun boleh Tak ada masalah ha, Jadi uh, Journal dengan thesis Dua benda yang Attitude yang berbeza Kalau thesis Wiser kita khabar pun tak boleh nak site Kamus pun tak boleh nak site Wikipedia pun semua tak boleh nak site Tapi journal boleh Tak ada masalah eh? So ada banyak jenis-jenis artikel Jadi cuma kita tak adalah cover semua Kita cover at least 5 Atau 6 jenis saja Nanti kita cover besok Okay Advanced search kan kita boleh try kat sini lah. Okay lah katalah saya dah pakai uh, sign direct tu dia, kita klik advanced search dia keluar macam ni jadi saya type lean Uh, all C Sigma Manufacturing and Services Kalau you you type yang ni Memang keluar 109 result Tapi ada kelemahan Iaitu pada all Menggunakan huruf kecil all tu uh, ha, Jadi yang betul dia uh, Kena guna huruf besar Nampak tak? Baru dah dapat banyak sikit. Jadi 0109 dapat 6330 34 result. Ha, jadi teknik ni kadang-kadang kena kena gunakan lah. Ha, kena tahulah genik. Genik kan apa nak gunakan kaedah keywords ni kena tahu cara dia. Okay. Okay kenapa saya buat minus ni? Minus ni maksudnya saya tak nak campur. Saya nak tahu topik Lean or Six Sigma ni dalam manufacturing dia. Tak nak services. Kalau saya tak buat minus services ni semua dia campur. Yang services pun masuk. Ha, saya nak yang manufacturing saja. Ha, okay. Alright. Kemudian saya buat guna N. Tadi O. Oh, ni ni lin O oh, sigma. Artikel tu buat si sigma saja pun akan dapat. Kalau pakai lin pun dapat. Tapi saya nak pakai N. Artikel tu mesti ada dua-dua keyword ni. Mesti ada lin, mesti ada si sigma. Jadi saya gunakan N. N huruf kecil. Tak dapat. Ha, jadi dapat satu. Jadi saya pakai lah, uh, sorry. Huruf huruf besar. Eh. Jadi kita pakai huruf besar. Lin N si sigma. Huruf besar. Ha, jadi baru dapat. Ha, dapatlah 622. Okay. Ni sedikit lah kan. Eh. Sharing lah sikit. Ah, ha, yang ni pun kalau nak buat tadi lean manufacturing saja. Ah, ha, yang ni dapat banyak. Kita nak screening lagi. Tak nak services. Ha, dapat 1, 2, 7 je lagi sikit. Ha, maksudnya lagi-lagi tak adalah artikel ni berapa-berapa sangat kan. Jadi dapat benda tu. Nampak keyword ni bila saya pakai lean six sigma dapat. Lean six sigma, six uh, sigma, lean six sigma, uh, use it. Okay kalau kat sini, dia nampak kat sini six sigma je. Lean tak ada. Ha, tapi ada perkataan lean tu dekat abstract. Ha, jadi dia dia terbaca. Kalau ikutkan kan bukan pakai oh, pakai Lin. Adalah tu. link tu ada di cerita terselit-selit kat mana. Ha, jadi terbaca juga artikel ni. Eh? Okay. Kemudian kita boleh download. Kalau katakanlah saya nak buat tadi tu. Uh, Lin Six Sigma Manufacturing Services tu. Uh, yang open access. Saya pilih open access je lah. Nampak kat sini. 2020 ada tiga. Saya nak ambil 2020 je. Ada tiga. Sorry. Yang kat sini based pada 2020. Ha, 2020 ada tiga artikel. Saya nak download tiga 3 serentak boleh eh klik je atas ni. Kita boleh download serentak. Kalau download satu-satu, klik satu-satu kan. Tapi kalau nak download semua, download yang klik kat sini, dia download tiga artikel. Tetapi saya tak boleh nak download sebab saya tak boleh access. Maksud saya, jurnal ni kena dapat access. Maksudnya saya guna gunakan password dekat library. Ha, contohnya, kalau artikel ni saya tak dapat download dekat UPSI. Sebab UPSI tak langgan saya direct untuk jurnal ni contohnya. Jadi saya nak dapatkan full tag tu, ha, saya sekarang ni pun academic fellow dekat USM, saya boleh download. So kat USM dia langgan jurnal ni Jadi ada kelebihan-kelebihan tertentu lah Kalau tanya saya, universiti saya UPSI langgan sign direct tapi bukan semua jurnal uh, Kalau bidang education, okay uh, Jadi dia bukan non-education tu banyak Banyak dia tak langgan uh, Jadi ada masalah lah untuk saya dapatkan full text Okay Alright Ni contoh-contoh lain lah uh, Nak dapatkan result uh, Kalau macam Lean Six Sigma Manufacturing Services ni Saya nak tengok Saya pilih je uh, 2020 ni Saya nak tengok abstract saja boleh Ha, setakat dengan website tu boleh lah. kan? Uh, get access tak boleh lah sebab tak dapat nak full text. Eh? Okay. Kita boleh buat auto search. Tadi tu search based on the keywords. Uh, sekarang ni kita nak buat auto search pun boleh. Auto search kat sini. Saya type lah nama guru saya. Juju Anthony. Uh, great. Uh, type nama dia Juju Anthony. Atau nak type Anthony dia keluar banyak lah. Saya nak, sebab Anthony jadi banyak sangat. Saya type Juju Anthony. Jadi uh, dia ada 32 artikel. Ha, jadi saya katalah Jiju Antoni ni saya cakap terus terang apa yang saya buat. Kenapa saya nak sibuk nak search Jiju Antoni ni? Sebab kebanyakan jurnal saya hantar dia lah chief editor. Ni chief editor jurnal yang saya nak hantar. Saya nak tahu. Saya, nak hantar jurnal kat Sun Saya nak hantar jurnal kat Sun keyword dia. Dan jurnal saya nak hantar tu chief editor adalah Jiju Antoni. Jadi saya nak tahu Jiju Antoni ni apa dia buat. Saya klik search. So nampak ada 32 artikel. So saya akan cuba site jurnal ni Dalam artikel saya Maksudnya saya site chief eh? editor ha, tu kelebihan dia Tapi kat sini macam-macam Kalau you nak search voices sendiri Eh supervisor kita dia ada ke Hantar jurnal kat sign direct eh Try tengok dulu ha, Jadi kita search nama supervisor pun boleh Tapi tugas saya Biasanya saya gunakan advanced search ni Untuk author search Saya author chief editor Saya memang dah jadi macam habit Kalau saya nak hantar kat jurnal Saya akan check siapa chief editor saya dah tahu nama chief editor saya akan buat search kat sini ha, Saya buat search lah eh? Jadi saya dah tahu kat sini ni lah Jadi betul lah sesuai lah jadi chief editor banyak tempat dia hantar Jadi kalau tanya saya Kalau tanya saya ni lah jurnal-jurnal saya hantar ha, Ni jurnal ni saya hantar, jurnal ni saya hantar Sebab saya ada link dengan dia ha, Saya boleh cite dia Ni lah jurnal-jurnal kalau saya nak hantar kat sign direct ni lah jurnal-jurnal saya nak hantar ha, Tu trick saya lah eh? Okay affiliation search Search by nama in universiti. mungkin okay, kita tak ada peranan sangat lah. Nak, kadang nak tengok boleh lah. Saya belajar dekat UTM, saya nak tengok banyak tak jurnal dekat sign direct orang UTM tulis. Tik UTM ni, uh, tu ada 10000 Ada 10900 artikel yang ditulis oleh pesarah dan pelajar daripada U, UTM. Banyak bidang ni kan? Boleh buat filter. Nak 2020 je ke? 2019 je ke? Nak tengok review artikel ke? Maksudnya review artikel tanpa data. Review artikel. Nampak tak kat sini? Kalau research artikel yang ada data ada dalam 9118. So review artikel ada dalam 730 Maksudnya bawah 10% lah Jadi kalau orang kat UTM tu Kalau kita kata bundarkan lah kan 10% hantar konsep paper yang tanpa data 90% hantar yang berbentuk ada dah Ada data ha, Jadi kalau orang kata Kalau nak hantar artikel tanpa data pun boleh Kita dalam lingkungan 10%, 10 tu ha, kan? Macam biasa lah kalau ni nampak kat sini ni kalau you nak download selected article kalau you nak nak nak, nak select select je siap-siap ah uh, lepas tu you, uh, you you akan download jadi so, tak payahlah download satu-satu uh, boleh download serentak dengan syarat kita boleh access lah ah uh, tu je syarat dia Okay, kita boleh advance search boleh buat access lah so saya buatlah ulang kaji balik uh, saya di ni yang paparan detail kat sini saya nak buat searching gunakan uh, kaedah uh, kaedah kaedah keywords Okay, saya masukkan lean healthcare and performance hospital tapi bukan klinik. Saya nak buat tahun 2016 dengan 2020 saja. Saya detail sikit lah. Saya masuk kat sini, saya filter tahun. Saya nak 2016 dengan 2020 saja. Kemudian saya nak pilih artikel. Saya nak artikel, review artikel je, research artikel. Saya nak data artikel, discussion dengan short communication. Sebab yang lain tu saya rasa saya, saya tak nak. Saya nak lima ni je. Jadi saya klik lah search. Dasarkan keyword, filter tahun dan artikel type menemukan lima result. Ha, lima kali lima result lah. 2019 ada satu, 2018 ada tiga, 2016 ada satu. Sebab saya detailkan tadi kan, tak nak banyak-banyak. So dapatkan keluarkan lima result. Jadi kalau saya nak yang nombor satu tu, saya klik abstract. Ha, jadi dapatlah full text. Sebab yang ni ada base pada conference kan, saya dapatlah full text. Okay, uh, ni kalau kelebihan kat sini saya ni kalau boleh, kalau macam saya lah kan, uh, ni kalau kata you buat new approach in lean management, ni artikel-artikel yang dicadangkan mirip dengan tajuk jurnal ni. Ha ni kelebihan uh, top publisher. Top publisher je buat benda ni. Kita tengah nak download paper ni, dia bagi suggestion. Kalau you membina paper ni, you mungkin berbinat dengan artikel ni. Uh, kelebihan guna Sign direct, dia bagi cadangan lagi. Lepas kita baca artikel ni, bila kita download artikel, nak download artikel ni, dia cadangkan next artikel. Sebab tu kita ni, saya, saya shift sekejap eh. So kita ni kalau nak tulis artikel Make sure kita dalam ni Katalah uh, Jaroslava ni otai Orang dalam bidang Saya nak berada Artikel saya berada dalam sebagai cadangan ni Macam mana you nak pastikan You berada dalam cadangan jenis Make sure kalau ni tajuk otai You buat tajuk lebih kurang macam tajuk ni je. So new approach ni Dia akan cadang yang mirip dengan tajuk ni uh, Tu dia Tapi dia cadang lah kat sini ha, Nombor satu je nampak macam sama sikit Nombor dua dia tak sama kan Tapi dia akan cadangkan sebab tu saya ni memang kalau saya tulis artikel, tajuk saya sama dengan guru je. Contoh Jijuan Anthony. You tengok paper Jijuan Anthony, you tengok paper saya. Lebih kurang sama je. Sebab bila orang baca paper, katalah paper Jiju kat sini, dekat sini artikel saya. Artikel saya kat sini, Jiju kat dekat sini. sebab tu antara trik, kenapa saya dapat banyak citation, tu trik dia. kan? Okay, advanced search filter journal. Ni boleh buat filter journal lah. Ini kita klik dekat journal books klik kat journal book. Tadi kita dah pakai advanced search kan? Pakai klik kat sini pula journal dengan books. Kata dia akan keluar macam ni. Dia keluar 830 judul, 30 journal. Dan kita tahu lah dekat a uh, dekat ScienceDirect ni ada 832 37 journal. Jadi saya nak filter, saya nak pilih journal je yang tu dapat 837 ni kan. Uh, klik journal je. Kemudian saya nak tick open access. Saya nak open access lah. Kan? Lagi-lagi kita tak kita tak ada access. Mungkin ada kat sini yang mungkin tak duduk dekat universiti, mungkin ada problem nak access kita klik open access so kita ada general general yang open access ni semua open access ni dapat ni AR3 procedure achievement ha, ni semua open access ni jadi kita pun tahulah general-general yang open access jadi kita scroll down scroll down scroll down saya uh, saya nak buat refine lagi saya nak refine lagi tadi tak refine ni nak refine saya nak banyak sangat kan saya nak business management dengan management teknologi je ha, untuk bidang business management dengan management teknologi untuk general yang open access ada 11 je Ha, jadi orang dalam bidang bisnes ha, You boleh hantar jurnal ni Semua open access Tengok-tengok-tengok bawah tu Saya berkenan dengan Journal of Innovation and Knowledge ha, Jadi kliklah jurnal ni ha, Jurnal ni Semua orang boleh download free ha, Jadi kita boleh hantar kat jurnal ni Kita boleh cari bahan kat sini ha, kan? Ni boleh tengok latest issue Nak submit, klik submit lah ha, Kita boleh tengok latest issue ha, Boleh type ni Ni paper inbound Open innovation performance ni Semua boleh download free ni Sebab jurnal ni adalah open Open access Ha, ni semua dapat open access ni. Saya klik je inbound open innovation ni. Saya download. Ha. Journal ni memang journal yang kalau tanya saya dia masih lagi baru. Journal ni dia open access. Ha, jadi kalau tengok arti. Tapi saya suka dekat journal innovation management ni. Sebab saya perasan sudah saya banyak site. Bila saya site, okay. Rupanya dia banyak cover bidang baru. Ha, jadi semua orang yang innovation dalam management. Banyak orang hantar journal kat sini. Ha, jadi kita tahulah ni adalah open open access. Tapi kena ingatlah kadang-kadang open access ni kalau kita nak submit kita kena bar kena bayar. Ah ha, tu dia punya kekurangan jelah, kan? Okey, ah ha, samalah kita nak submit boleh submit. Ataupun saya nak search dalam authors ni General kan. of Innovation Technology. Dia ada ke bidang sustainable eh, saya pun type Sustainable innovation, saya klik search. Oh, rupanya dalam dalam jurnal ni ada 8 topik sustainable innovation. Nah, ha, kalau saya nak saya boleh download selected article. Saya download semua pun boleh. Ha, dalam kes ni saya down, saya download semualah sebab dia open access eh, kan. boleh dapat semua. Saya download semua, dapatlah 8 artikel dalam bentuk zip. Ha, ni kena you kena kena install lah uh, zip kalau tak boleh you tak install zip ni you tak boleh dah nak ambil lapan artikel ni. Ha, tu contoh dia lah. ataupun nak tengok satu-satu pun boleh. Ha, kata nak tengok paper satu je nak ambil yang ni boleh ambil. Ha kan. Dapatlah full text. Ha kan. So macam biasa jurnal dekat Science dia akan cadangkan juga uh, kat sini. Nampak tak impress? Nampak tak ni? Jurnal ni artikel impress maksudnya artikel tu dah di accept tapi belum fully publish sebab belum ada muka surat. Ha, jurnal saya jurnal ni okey 2020. Ha, dia impress tapi jurnal ni akan complete bila tahu 2021. Memanglah jurnal kita ni ambil 2 tahun untuk terbit tapi dah di online kan. Tapi tak ada page page number lagi. Ha, jadi jurnal kita ni kadang-kadang peninglah kat sini. Ha, bila paper kita orang set tahun 2020. Ha, tapi betul-betul terbit 2021. Ha, jadi nanti kita orang jumpa orang site kita ni, kejap 2020, kejap 2021. Ha, tapi sebenarnya 2020 tu dalam impress ataupun nama lain orang pakai forthcoming. Ha, forthcoming ataupun impress ni. Kan. Okay, submit article journal. Okay, kita dah explore apa tu sign direct. So kita dah tahu macam mana nak gunakan advanced search, macam mana nak tengok open access. Kita nak submit article kat journal dekat sign direct. Ha, kat mana? Kita boleh klik kat journal website lah. Uh, ha, journal website kat sini. Kalau kita nak submit, kita boleh kat ada ni. Cuma yang ni kan saya cuma bincang perkara ni Saya akan bincang dekat sesi petang Cuma nak detail Kita kalau nak hantar jurnal kita boleh submit lah Kalau nak hantar jurnal ni kita boleh submit okay. Jadi contohlah ni Petang nanti kita akan faham Kenapa saya letak macam ni Ni kita pergi kat jurnal website tu Kita nak submit lah So bila kita nak submit klik lah submit your paper Submit your paper So nanti kena Setiap jurnal kena register Yang kita tadi register tu yang umum je Yang ibu tapi setiap journal kita nak hantar kita kena register juga. Setiap journal kena ada username dengan password. Banyak perkaitan username dengan password kalau boleh pakai benda yang samalah nanti you all lupa. Ha jadi register dulu eh sebelum sebelum boleh sign in kena register dulu. So register dulu bagi dapat register dah siap semua tu baru kita boleh uh, uh, sign in. Lepas sign in kita kena start new submission. Okay klik start new submission tu uh, kena pilih. Kalau tanya saya kalau you pening kat bawah tu senang je. Kalau artikel tu ada data dia adalah research paper. Asal dia data, data pilot ke, data apa ke, dia adalah research paper. Tapi kalau you buat review je, dia adalah review artikel. Bawah tu tak payah pilih. Ha, tapi kalau you nampak sini case study, you memang buat case study, you pilih case study lah. Tapi sebenarnya case study pun research paper. Ha, jadi kalau kata confuse tak apa, ambil dua ni je. Sama ada research paper atau review artikel. Lepas tu kena masukkan lah. You punya title, masukkan abstract. Ha, kena masuk, ni ada empat bahagian ni. Bagian pertama, enter manuscript information. Kedua, upload file. Ketiga, provide initial information. Yang keempat, review and submit. Kalau tak jelas, tolong download dulu. Guide for authors. Ha, buat satu-satu. Kalau you tak complete, kalau bagian nombor satu, enter manuscript information dia tak lengkap, tak boleh pergi dekat section nombor dua. Contohlah, saya cuba buat. Eh. Saya cuba buat, saya tak saya tak masukkan dia. Kemudian saya nak pergi ke upload file, apa jadi? Okay, saya try nak masukkan lah. Saya tak masukkan, saya buat, saya klik enter, dah keluar error. Nampak? Kenapa keluar error? Sebab saya tak lengkapkan lagi. Ha, kena completekan semua baru boleh pergi next section. Kalau you tak isi, you, you, tak isi nak pergi next section, dia akan keluar macam ni lah. Maksudnya you ada benda, you tertinggal, you tak masuk lagi full text, tak masuk lagi abstract. Macam mana you nak pergi next section? Tak boleh. Ha, jadi untuk hantar jurnal dekat Sendirect ni, lepas you register, You kena pergi follow salah satu -satulah. Ikut arahan dia Dia suruh masukkan apa Mulakan dulu dengan artikel type Masukkan full title Masukkan abstract Masukkan keywords ha, Jadi ni cara nak hantar submission by system lah Okay Alright Ini author guideline tadi Awal-awal kat website ada Kalau terlepas pandang kat sini Dia bagi link Guide for author Bila you click ni ni Dia akan keluar lah macam ni Ah, ha, Dia akan keluar guide for author ni You kena You kena download Kalau saya saya suka download PDF ni Saya download PDF ni lah So download PDF tu dapatlah PDF version. Ha, you all baca lah sebelum nak submit. Takut nanti kalau you you langgar format, you langgar standard, you submit-submit, lepas tu kena reject juga. jadi ni be careful lah kalau jenis kat sign direct as a viewer ni, kena make sure kita ikut format dia. Ikut seperti mana dalam guideline. Okay, tadi dekat sign direct. jadi kita tahulah kita boleh hantar jenis sign direct. Elok bidang sign, bidang sign social, bidang lain. Semua kita boleh hantar dekat sign direct. Okay, kita pergi yang kedua adalah tailor and franchise. Uh, tele franchise uh, ni memang lamalah kan uh, dia dah lama dah jenis uh, tele franchise sebelum kita merdeka lagi dia dah ada dah uh, sebelum kita merdeka lagi tele franchise ni dah wujud Okay ni dia punya link setiap uh, slide yang saya bagi ni saya akan bagi link uh, jangan risau lah, kalau tak sempat salin pun tak apa dalam slide ni ada nanti nanti you all tengok Okay uh, ni dia punya dia punya website uh, ni dia punya website scopus dia uh, ni actually website scopus saya delete ni takut tercampur pula. Ni eh dia kalau eh, bawah ni eh bukan yang atas ni website scope ni bukan. Ah uh, macam ni. Ah uh, ini betul. ini website Taylor and Francis. Ah uh, okay. Kemudian ah uh, yang ni dia punya bidang kan. Right? ada bidang area study, art, ada bioscience, behavior. Macam-macam lah computer science, education, uh, bidang humanities, bidang law, language, literature. Jadi Taylor ni semua bidang adalah. Eh? Right? Almost semua bidang pun ada in general social science pun ada. So kita klik journals sebab ada, -ada buku macam sebab Taylor ada buku dan macam-macam kan. Jadi kita pilih journal. ah kan? jadi kita tahu journal ni berkaitan dekat Taylor and Francis kita klik Taylor Francis online sebab kita nak explore online kan database. Okay dia keluar kat sini ni dia punya link dia ataupun direct kat sini uh, ten, uh, kalau nak direct kat sini pun boleh. Tak payah tadi direct kat sini pun boleh pergi kat link ni. So dia keluar interface ni. So ingat kita nak buat advanced search, klik advanced search ah ha, klik advanced advanced search so advanced search ada dua dia ada advanced search citation search advanced search article search ha dia ada article search dengan advanced search ah ha, jadi kita boleh buat article search ataupun advanced search jadi, kita buat salah satu, satu kita buat citation search dulu citation search ni kita kena tahu volume issue dengan muka surat susah nak buat searching ni saya nak search nak cari artikel pun tak tahu lagi macam mana saya nak tahu volume Jadi citation search ni ada kelemahan, you kena tahu kalau katalah you dah tahu jurnal tu volume berapa, isu berapa, muka serap berapa boleh buat search. Ah dia kurang friendly sikit lah pakai citation search ni. Okey. Jadi macam saya dah tahu, Ini nama jurnal tu International Journal of Sustainable Engineering, saya kena masukkan tahun, kena masukkan volume dengan masukkan isu. Ah ni kalau nak pakai citation search, tapi dia kurang friendly sikit lah. Okey, ada dapat dapatlah artikel tu. jadi saya bolehlah download. Dapat dapatlah kalau saya nak paper ni, saya boleh klik uh, PDF. Uh, jadi saya tak boleh nak access lah sebab artikel ni kena dapatkan uh, get access pun boleh saya dapat access. Okay. Saya gunakan advanced search yang satu lagi iaitu uh, saya nak gunakan uh, article search. Jadi gunakan advanced search ni, kita boleh masukkan dua keyword. Yang ni tak pakai bulan teknik eh. Bulan teknik tadi yang buka kata, tutup kata, or N. Yang ni kita masukkan dia lagi friendly. Kalau tanya saya dia lagi friendly lah. Tapi kalau orang gunakan SLR, dia suka pakai bulan teknik. Tapi kita nak gunakan advanced search option nombor dua. So kita masukkan title. Yang pertama saya type critical satisfactor. So saya boleh klik ditambah. Saya masuk keyword yang kedua, sustainable manufacturing practice. Kalau you nak tambah, you boleh klik tambah lagi. You boleh masukkan banyak keyword dalam satu tempoh masa. Okay, filter yang kedua saya nak range tahun. Katalah saya nak 2018 hingga 2020 sahaja. Ha, jadi kemudian saya klik search. And klik search. Just nak beritahu eh, sebelum saya pergi jauh. Saya, kalau student saya, kalau saya mengajar pun, biasa saya ajar, kalau biasa orang kenal saya, saya ajar kohot. Iaitu mengajar tesis dalam tempoh 12 minggu. Jadi, saya memang pesan dengan dia, kita bukan cari bahan pakai Google. Kita cari bahan guna publisher. Okay, you punya bidang kat mana? Okay, cari bahan guna SignDirect dulu. Lepas cari kat SignDirect, cari kat Taylor. Jadi, sedikit sebanyak hari ini, Siapa yang berdengar ni tengah buat research grant ke Tengah buat thesis ke Sebenarnya kita kena cari bahan gunakan publisher ha, Jadi you boleh masukkan berapa keyword ha, Keyword thesis kita apa keyword dia masuk kat sini Lepas tu kalau supervisor selalu kata Citation nak 5 tahun terkini, 5 tahun terkini Jadi you gunakan lah 2001, 2021, uh, 20, 19, 18, 17 Type kat sini 2017 sampai 2021 Jadi kita boleh tahulah dapatkan bahan-bahan kita klik search kat sini Okay jadi bila klik search kat sini dia dapatlah result dia. Jadi saya tengok kat sini saya saya berminat dengan paper ni saya type, critical success factor of sustainable manufacturing practice ni paper saya sendiri ni. Lepas tu saya klik. jadi tak dapat full access sebab jenis ni kena ada password baru boleh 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 access. Okay. Alright. Kalau, kalau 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 saya nak hantar jurnal ni, ah pergilah klik dekat jurnal ni, klik International Journal of Sustainable Engineering ni, saya submit an article. saya nak submit artikel ni. Kalau nak hantar artikel dekat Tele and Francis sama macam Send Direct, right? semua through system. Bila you submit an article, you kena register dulu. Tapi kelebihan, ini kita akan buat petang nanti. Dia ada dua cara nak cepat kan kita penat asyik nak register nak masuk username password nak nak register kan. Tapi kalau you dah daftar OCID, kita boleh daftar guna OCID je. Nanti petang saya akan ajar macam mana nak daftar OCID. Eh jadi eh, maksudnya OCID ni macam Uh, satu keyword boleh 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 buat untuk semua lah. Jadi siapa ada OCID senang. Tak payah lagi nak masukkan username password. And kita daftar pakai OCID je. And semua dia kata bila you log in with OCID ni kena masuk lah. Uh, username dengan password OCID kita. And. Jadi macam biasa uh, saya ni saya register manually lah. Ataupun saya boleh sign in untuk OCID. And so kat sini saya pakai register. Sorry. Yang ni saya register by OCID. Saya masukkan nama saya dan password OCID saya. Lepas tu sign in. Eh jadi automatic bila OCID, ID saya, saya dah saya dah saya dah boleh login lah kan eh? okey bila nak submit kita kena baca dulu instruction on form instruction on form ni guideline eh sebenarnya ha, sebelum kita nak submit baca dululah uh, instruction on form ni okey so kita kita baca kat sini klik kat sini ha, dapatlah kena baca instruction apa dia punya format dan sebagainya okey kita nak submit klik outer. kalau dah baca instruction form ni baru klik outer. klik outer. Okey, barulah kita kena masukkan maklumat. Maklumat pertama yang kena masuk adalah bidang. Dia so, suruh kita masukkan bidang ni. nak tak nak minimum tiga. Sebab requirement tiga. Jadi sebelum nak start apa-apa, kena masukkan bidang kita. Kita ni bidang apa? Masuklah. Macam saya, saya masuklah bidang saya. Okey, yang minimum tiga at least. Nak buat lebih pun tak apa. Jadi kita masuk. Ni syarat pertama. Syarat yang kedua, dia kata use supply keyword. So apa keyword kita nak pakai? kena masukkan. Kena go through satu-satu proses lah. Okay. Okey, Ha, kena masukkan semua. Do you wish to invite for the peer review? Yes. Ha, kena dah tick semua benda ni. Sorry. Kena tick semua ni. ada ha, part yang kena yes, kena yes lah. Requirement. Yes, I have read and now. Ni bagian requirement ni kena tick. Kalau you tak tick benda ni sebab keluar warna purple tu requirement, kena wajib. Kena tick. Uh, ha, ni kena tick. Maksudnya, you dah baca tak semua ni? You dah baca tak uh, acknowledgement, leave privacy policy? Ada ha, dah baca dah. Ni kena baca ni ni. Uh, Tele and franchise. Ni nak... Ni apa dalam ni? Ni nak beritahu apa saja kita tulis Bukan jadi tanggungjawab Pada Taylor dengan Clarivate Analytics ni Faham tak maksud dia Maksudnya Apa kita tulis ni Berkaitan dengan undang-undang Atau etika tanggungjawab penulis Bukan tanggungjawab Taylor So kita ni pakai Scholar One Scholar One ni adalah Clarivate Analytics yang provide Maksudnya Scholar One ni Kalau you dengar Scholar One, Scholar One Scholar One Scholar One tu Itu Web of Science punya platform ha, Tapi Scopus pun boleh guna Tak ada masalah ha, Tapi sebab tu ada kat sini Clarivate Analytics daily and franchise dia punya regulation policy. Ha, jadi kita dah baca ni kita setuju Baru kita klik yes. Ah dia tak ada apa pun sebenarnya nak bagi tahu you tak boleh nak jual artikel ni. Walaupun artikel kita sendiri kita tak nak tak boleh nak jual. So apa saja yang tulis dalam ni jadi tanggungjawab penulis, bukan tanggungjawab Yang kena sama saman bukan tailor kita yang kena sama. Kan? Ha tu kena make sure lah. Okey, kemudian kita pergi database yang ketiga Emerald. Ha tadi kita pergi dekat a uh, tailor. Tailor tadi masukkan beberapa keywords. Kita explore Emerald. Emerald kita boleh tahu lah Corporate color dia warna hijau Okay Ini uh, Ni dia punya link Ini uh, Ni dia punya ni lah Kita pergi journal lah Sebab kita nak explore journal Klik journal Okay Kita ada e-journal Dalam journal ada e-journal Kita klik e-journal So yang ni dia punya lah Ada banyak e-journal kat sini kan Okay Bidang apa, ha, ni bidang dia Accounting, business, HR Information knowledge management Marketing, operation logistic Property, public policy, tourism Education, engineering Health, social care, library Information science, ha, kalau macam saya Saya banyak hantar kat sini Library dekat sini, saya hantar juga Ada masa saya banyak hantar dekat bidang uh, Operation, ha, ni banyaklah Bidang saya kat sini, ha, kalau kata Bidang Islamik, boleh je hantar kat semua ni ha, Kita mati disiplin lah, kan ha, eh. Okay ni dia punya link Sebab kita nak buat advanced search Kita klik kat sini Untuk pergi advanced search ha, Ni cara buat advanced search Macam biasalah Untuk Emerald pun Kita kena register ha, Datang tempat orang kan Kena register macam biasa Tak register pun tak apa Tapi kalau kita dah biasa register Register eh, Sebab tak register pun Still boleh buat search Tak ada masalah Okay Saya register lah ha, So register successful Okay kemudian saya dah boleh login dah uh, Okay ha, So kita nak Kita nak buat lah like advanced search Dia akan keluar lah Keluar macam ni kan eh. ha, Dia akan keluar macam ni So saya nak click advanced search ha, Saya click advanced search So saya nak buat advanced search Okay dia sama macam Taylor tadi Boleh masukkan banyak Banyak keywords Tapi dia ada all and ha, Jadi nak contoh, contoh all lah Saya type lean healthcare uh, Performance improvement Ataupun health, Maksudnya lean healthcare Ataupun performance improvement Lean healthcare Atau healthcare industry Sebab so, saya pakai all kan Tapi kalau kata you nak tiga-tiga ni berkaitan tiga-tiga ni saling selari dalam keywords tu mesti ada lean, mesti ada performance, mesti ada healthcare gantikan O ni dengan N dan gantikan dengan dengan N so saya nak buat 2016 hingga 2020 Uh, ni all content, maksudnya all content ni termasuk open access dengan uh, yang subscribe uh, Subscribe tu yang bukan open access lah, uh, jadi klik search Bila klik search, uh, dapatlah berapa banyak artikel tu kan uh, Kat sini artikel dapat 3384 Nampak banyak lah Tapi cuba saya nak access yang ni pun tak dapat Sebab dia ni Dia kena ada access Baru saya dapat full text Okay uh, Yang ni pun buktilah Memang artikel tak dapat full text Jadi saya nak tukar Saya dah tukar lah Saya nak pakai lean healthcare Tapi saya pakai N Saya pakai N Saya tak pakai O Saya pakai N Saya pakai 2016-2020 Saya pakai all content jugalah Lepas tu klik search Okay saya dapat kat sini 780 Nampak tak beza Pakai O dengan N Tadi tadi saya pakai O Dapat berapa? 3384 Banyak lah tapi dia berterabur lah macam-macam sebab saya pakai or. Tapi bila saya pakai and, lebih spesifik sikit 780 je. Ha, yang ni siapa nak buat SLR ni berdasarkan keyword ni, pakai ke Emerald, dapat 780. Wow, you screening-screening kan? Ha, okay. Dari 780 tu, saya cuba nak access pun tak dapat juga full text. Ha, okay. ha, ini pun samalah tak dapat full text. Okay. Jadi sekarang ni saya pakai juga yang sama. Kalau you perasan ni, saya pakai and. Tetap saya pakai 2016-2020 tapi saya pakai only open access. Access type tu saya nak open access ya. Eh. Ternyata tiga keyword ni untuk lima tahun terkini ni kalau open access menemukan 25 artikel. Ah, ha, jadi lah, dapatlah sebab gambar mangga terbuka ni open access lah ni. Ah, ha, jadi dapatlah artikel. Jadi kadang, kadang saya kena ajar juga open access. Jadi macam saya ajar kat college vocational dan sebagainya kesian dia nak cari artikel kan. Student dia apa kena buat thesis juga. Saya ajarlah dia. You kena pilih only open access saja. Sebab nanti baru you boleh boleh access. Ah, ha, jadi dia boleh access. Yang ni semua you kalau you klik PDF dapat full text ni. Ha memang dapat full text. Ha, jadi you tahu lah okey jurnal-jurnal ni jurnal ni oh yang ni adalah open access. Okey. Okey. Ha, jadi kita dapat tahulah open access untuk jurnal ni. Okey. Kemudian kita boleh dah boleh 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 dapat ni semua dia dapat klik semua dapat open access eh. Dapat full PDF. Okey katakan you dah you dapat jurnal ni tadi. Healthcare system typology ni ada ada ni kan you detail so dia dapatkan full text dia Okay. kata leuna hantar kat journal tu kliklah saya berminat dengan jurnal ni saya klik international journal of health governance saya klik jurnal ni so dia keluar lah information kat sini ha, ni yang jurnal-jurnal yang terbaru so ni nama editor ni nampak ni ah ha, ni nama editor dia david uh, berbaunce uh, michael decker ni ah ha, tengok ni jurnal ha, ni kena kena tahulah eh so kalau kita nak submit pergi dekat pergi dekat jurnal tu dia nak submit to the journal kliklah submit to the journal Ha, klik submit to the journal tu, ha, submit artikel lah. Submit artikel kena register create account dulu. Ha, macam biasa, Emerald pun kena create account dulu. Okay, boleh. Tapi kalau you dah register OCID, tak payah. Klik terus kat OCID ni. Ha, klik kat OCID ni, ha, kita terus sign in. Saya biasa saya save kat komputer saya sebab ni bukan bank pun kan. Jadi automatic kadang, kadang saya saya terisau lupa password, saya terus save kat komputer. Jadi automatic bila saya buka OCID, dah, dah masukkan username dengan password saya lah. Lepas tu saya sign in untuk OCID Untuk OCID masa register pakai Official email lah Okay Kenalah submit Submit mula-mula masukkan nama Nama first author Masuk Ni require requirement ni semua wajib Jadi kena masukkan lah email dan lah sebagainya Masukkan lah semua maklumat tu Okay Try masukkan satu, satu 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 Sampai semua Mana requirement ni kena yes Kena jawab Kena tanda okay. kalau kata dah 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 settle ah, kita boleh buat. okay. okay. boleh dah hantar dekat International Journal Health Governance ni. Okay. start new submission. Tadi kita dah, tadi tu register je. Banyak sikit punya register tu kan. Okay. sekarang ni kita nak submit. So kita submit start new submission. start new submission. Okay. kita start dengan author resources kalau nak dapat kata author resources. ini information. okay. Jadi kita nak kita nak kita nak hantar kena ikut flow lah. okay. So ini benda-benda lain lah uh, Ni maklumat author guideline Bila you click tadi uh, Author resources uh, Ni lah author guideline dia uh, Okay Waktu kita nak start new submission uh, Ni Kita nak start dengan begin submission uh, Kita nak submit lah Bila submit ada ada berapa step? Ada enam step Mula-mula masukkan type, title, abstract uh, File upload Masukkan keywords Author institutions uh, Masukkan detail and comment Review and submit So kena masukkan semua ni Ha, Mula-mula kena tahulah ni original artikel ke, editorial ke, regional ke, clinical governor ke, book review. Ha, kalau rasa tak tahu apa-apa, tulis je original artikel. Ha, sebab nanti dia, dia, nanti dia orang tentukan juga kategori yang mana. Ha, kan? ini macam editorial dengan clinical governance review ni ha, Ini cuma staff je yang boleh hantar Kita yang kategori lain lah ha, kan? Jadi kalau you tak sure You boleh original article ha, Ni book review Book review nanti saya bincang besok ha, Sebenarnya kita boleh hantar book review Baca satu satu buku boleh buat review ha, kan? Okay, masukkan semua maklumat ni lah. Kalau tak lengkap memang tak boleh lah. Ha, tapi uh, dekat Emerald ada kelebihan sikit kat sini. Dia nampak ni. Dia kena masukkan research implication, limitation. Kena masukkan practical implication. Masukkan social implication. Ha, jadi kalau dia ada beritahu juga. Kalau tak ada buat dash je lah. Atau ha, dekat no je. Okay, kena masukkan semua lah. Ha, nampak ni? Originality. Uh, dia punya plain language. Ha, semua kena jawab yang ni. Okay, kemudian save. Lepas tu continue. Dan you tak boleh nak continue sebab you tak see. Ha, selagi tak lengkap, selagi tu tak boleh pergi next step. Next step, file upload. Selagi step one tak lengkap, you tak boleh pergi step two. Ha, tu common lah. Semua sistem, once you tak complete step nombor satu, you tak boleh go through step nombor dua. Ha, okay. Alright. Nombor seterusnya berapa dah? Nombor empat. In the science. Ha, in the science ni kurang popular di Malaysia. Sebab mahal. Ha, library tak mampu Tak banyak duit Nak langgan in the science ni Tapi kat UK Kat luar negara Top ha, Ni yang ada top publisher Dan Interscience ni dulu terkenal Dia tidak pernah discontinue Maksudnya dia tak ada masalah pun Dia consistent Sebab apa Interscience ni Selalu tak ada masalah Sebab dia tak banyak ha, Dia kalau dalam setahun Empat isu dia Satu isu tak banyak kadang enam artikel Kalau dua belas artikel Dia consistent je ha, Jadi Banyak negara-negara yang kita kata Ranking bawah tak hantar ke Interscience ni Jadi Disebabkan Interscience ni Tak ramai orang hantar Saya hantar selalu dapat Orang Malaysia sendiri pun Jarang hantar dekat Interscience ni Jadi saya hantar lepas Banyak lepas Dan Interscience ni Konsep paper paling disuka Paper tanpa data ha, Contohlah Saya memilih jugalah sebenarnya Jadi saya Kebanyakan saya hantar Dah ada 14 artikel saya Dekat Interscience ni 14 ke 15 Lebih kurang lah Jadi Saya ingat saya 10 10 daripada 14 tu Semuanya adalah Paper review Paper tanpa Tanpa data Kan? Okay, ni design ni kalau macam beraya ayat sikit lah. Ha, warna, warna apa, orange dengan biru. Okay, ada dia baru jugalah. Ha, dia Geneva, Switzerland. Switzerland ni memang terkenal dengan jenis-jenis baru. Ada jenis baru Switzerland. Um, uh, MDPI. Kalau pernah dengar MDPI. Tapi MDPI tu banyak discontinue. Banyak discontinue. Itu lah. ha, yang memanglah MDPI ramai kawan-kawan kita kat Facebook tu hantar MDPI. Ha, tapi itulah MDPI, dia tak stable lagi. Dia tak stable lagi. Banyak jenis-jenis dan discontinuous corpus lagi. Tapi dia based pada Switzerland. Jadi Switzerland ni yang antara, yang yang mendahului dia in the science lah. Ha, so Switzerland ni dia establish. Ha, cuma Switzerland ni dia, dia dia relax and steady. Dia tak kalut macam MDPI, nak keluar banyak, nak keluar banyak. Lalas itulah, keluar banyak artikel tapi citation rendah, ha, tu discontinue. Ha, jadi Uh, tu dekat Swiss ke. Jadi Swiss ke antara selain daripada UK, US and then antara negara yang dah menembikkan artikel lah. Tapi ranking ni tak adalah top. Pasal kita tengok ranking tadi kan? Ranking-ranking kan? Switzerland bukanlah antara top di atas. ada dia macam Malaysia jugalah. Eh? Okay, ni dia punya link in the science. Okay, ni dia punya paparan dia. ni bidang dia. Ada computing, economic, education, and energy, environment, healthcare, management, Public Policy, Risk Safety Management, Science Engineering, Science Society Leisure, all subject. Ha, dia lebih kurang semua jugalah. Ha, kalau tengok all subject tu nampak juga bidang-bidang lain sebenarnya. Eh? Okay, ni dia punya link. Kita nak pergi dekat online dia, in the site online. So ada advanced search. Ha, kat sini you boleh browse by journal title juga. Tapi kita dah biasa advanced search, kita klik dia advanced search. Bila guna advanced search ada dua, sama macam Taylor tadi dia ada advanced search by author search Sorry, ada citation search dengan advanced search. Ada dua lah. So, kalau citation search ni, kalau you are tahu nama jurnal dia, tahu ya volume issue, guna. Yang frame, yang friendly sikit, guna advanced search yang satu lagi ni. Ah uh, advanced search. Jangan guna citation search, kita gunakan advanced search. Okay, advanced search kat sini boleh gunakan banyak keyword. Sama macam Taylor, sama macam Emerald tadi, kita boleh masukkan banyak keywords. Katakan saya pakai tiga keywords. Saya pakai anywhere. Tapi kalau you nak scroll down, you boleh pilih apa-apalah. Kat sini title ke, authors ke, you boleh boleh scroll down. Saya pilih tiga keyword saya pakai anywhere lah semua lah. Jadi saya nak klik search dengan saya control daripada 2013. Jadi saya lama sikit lah. Saya nak ambil 8 tahun. Jadi saya ambil 2013 hingga 2020. Lepas tu saya klik search. Okay. Bila saya klik search, artikel -artikel ni lah artikel-artikel ni. Ni kalau keyword ni memang bidang saya lah sebenarnya. Sustainable manufacturing, automotive nation ni memang bidang saya. Jadi keluarlah almost semua bidang saya ni. Ha, kebanyakan dia ada 174 Tapi kalau tengok top ni paper saya Yang kedua ni paper saya ni pun paper Quarters lah ni paper student saya Ni paper student saya ha, Jadi dapat tahulah kat sini yang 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 berdasarkan keyword tu kat sini Cuma beza kat sini kalau you try nak Nak download you tak dapat sebab yang ni kena dapatkan access juga Tak dapat download sebenarnya In the science bukan open access Kebanyakan dia bukan open access Tapi adalah beberapa Journal artikel tu di open access kan ha jadi atas, kita kan artikel kita kalau saya nak open access boleh tapi kena bayar Journal ni free yang kita sign direct tadi free sign direct free emerald free taylor free In the sign ni free kalau you nak open access maksudnya orang dapat artikel kita boleh download senang je ah ha, itu you kena bayar ah ha, yang tu you kena there option kalau you nak open access sila bayar kalau you tak nak open access free ah ha, to consider dia Okay. Saya boleh buat juga kalau tak nak pakai macam ni. Ha, tadi kan teknik macam ni. Gunakan keyword-keyword-keyword. Kalau you nak guna macam ni pun boleh. Ha, pakai bulan teknik tadi tu. Ha, sustainable manufacturing practice and performance manufacturing bukan services. Nak buat macam ni pun boleh. Klik ha, search. Ha, eh? Yang ni saya nak ambil 5 tahun terkini. Ha, jumpalah 3 paper. Tak banyak lah. Jumpalah 3 paper. Katalah saya nak paper yang pertama tu. Saya klik PDF tapi tak dapat access lah. Sebab jenis ni memang kena dapat langganan baru dapat full text. Okay, kita boleh buat author search. Ha, selain tu kita boleh buat author search, cuma kena filter kat sini lah. Ha, tadi anywhere kan, ha, jadi you take kat sini Authors Saya tag nama saya sendiri lah, Nurul Fazli Abidin. Klik authors ni. Jadi saya nak beritahu buat apa. Saya nak cakap bahawa ya, in the sign ni salah satu jenis pilihan saya kalau saya nak hantar idea saja. Sebab nak buat konsep paper tak ada teori pun tak apa. Jadi saya tengah fikir apa-apa, nak buat topik ni lah. Saya cuma tulis artikel dengan letak citation je tak perlu ada teori apa semua tak perlu. Ha ah, kan. Ha ah, ni contoh-contoh artikel saya ada 13 lah yang saya ni selah sebab artikel 2020, 2021 ada juga cuma tak campur ni cuma awal tahun 2020 hari itu. So ada 13. Ha ni paper saya lah, paper 13 ni. Ah ni paper, sayalah, paper, ini. Ah, ini paper dia. Kan? Boleh search by author juga. Okey ni contoh-contoh artikel-artikel saya dekat Indian Science lah, kan? Paling banyak saya hantar dekat ni, International Journal of Business Excellence ada empat. International Journal of Critical Accounting Ada dua Sebab saya ramai student accounting sebenarnya International Journal of Quality and Innovation Ada dua World Review Entrepreneurship ni Ada dua International Journal of Business Innovation Research Ada satu Bawah ni ada lagi Okay citation search Citation search yang bawah ni Yang kita pun tahulah Citation search ni kena ada nama journal Kena saya letak sini International Journal of Business Excellence Tahun 2020 Kena masukkan volume issue dengan page juga Ha, baru dapat dekat artikel tu. Nampak tak kat sini? Kita akan cover hari Rabu nanti. Uh, most read most site. Ni semua jenis kan dah cuba buat ni. Most read dengan most site. Maksudnya artikel yang paling banyak orang baca ataupun ada tanda lagi most download. Artikel yang banyak orang download. Cuma dia bukan open access jadi tak adalah. Ni, eh? Dia ada most site. Jadi kalau kat sini lah artikel-artikel dia. Ha, jadi kita kena klik lah kalau sini yang most site yang ni. Ha, jadi kita boleh prefer lah kalau nak hantar kat jenis ni boleh site je jenis ni juga. Ha bukan site jurnal dekat mossai je paling penting kalau kita nak hantar jurnal dekat ejbag ni kita kena site dia. Ejbag ni saya kenal chief editor dia guna sekaran, prof anggapa guna sekaran. Prof anggapa guna sekaran ni memang kalau boleh lah kalau you nak hantar kat jurnal ni tolong site. Tu je dia punya ni. Ha dia kena site. Nanti hari Jumaat saya tunjuk. Hari Jumaat nanti bila kita dapat hantar artikel, kan ada pembetulan kan? Hantar pembetulan. So macam mana nak jawab pembetulan? Ha, bila kita dapat pembetulan macam mana nak jawab? Saya akan cover hari Jumaat. Module yang modul yang modul yang yang lima yang terakhir tu saya cover lah. Ialah stage pembetulan stage terakhir kan. Ha, jadi hari terakhir jugalah kita akan cover yang tu. Okey, sama juga kat sini kita nak download, still tak boleh nak download sebab kita tak boleh nak access. Ha, kan? Okay kan? Okey, macam mana nak submit artikel dia? Okey, dia dekat depan ni, dekat InDesign tu kalau you pergi kat bawah sekali tu, dia ada InDesign submission. Submission guideline. Ha, submit an article. Kita klik kat sini lah. Yang tadi tadi kita explore, kita pakai advanced search kat sini in the sign online. Ah ini in the sign publisher. Ah ini kita nak subscribe universiti lah biasanya. kalau kita nak submit ni in the sign submission, click ni. So bila nak submission macam biasalah kena kena download dulu submission guideline for authors. Okey, lepas tu kita kena register, setiap jenis kena register, kena register. So bila register macam biasalah kena kena kena, kena, kena sudah dapat login kena register dulu. So kita kena click authors registration. Lepas tu daftar macam biasalah eh, ya, Masukkan nama, title dan Kalau ada OCID lagi bagus Guna OCID Jadi OCID ni wajib Sebab tu saya akan tunjuk macam mana nak register OCID lepas ni Okay, bila dah ada Masuklah you punya nama dan username Okay, klik login So kita klik authors Ni tugas reviewer Jadi nanti saya akan ajar Hari Jumaat juga Macam mana nak jadi reviewer Nanti saya akan ajar hari Jumaat So kita nak pergi Kita nak submit kan Klik authors Okay, klik submit authors Ha, macam biasalah submit, klik submit Habis kena tahu ni Make sure submit Dalam Microsoft Word Atau PDF saja. Maximum 6 uh, Megabytes ha, Kena tahu yang tu lah And So nampak ni You kena ready Sebelum nak submit ni Kena ready Kena ada 4 expert Kena dapatkan email address Nama dan email Siapa nak submit Dekat InDesign ni Kena ready Nama reviewer Kita yang kena cadangkan reviewer 4 orang Iaitu nak kena ada Nama penuh Dan juga email ha, Itu syarat Kalau tanya saya Kalau you ada kawan-kawan Letak nama kawan-kawan Dalam bidang Kalau tak ada siapa-siapa tapi syarat dia kalau orang Malaysia nak hantar kena dua lokal, dua international. Kalau empat-empat international tak ada masalah. Kalau lokal dua je maksimum dia. Ha, nak letak satu boleh, nak letak dua boleh. Tiga tak boleh. Ha, jadi lagi dua kena international. Okay, klik submit. Jadi kita try lah step. Ada lima step tu. Step one choose a journal. Step two title author. Step three upload file. Step four propose for experts. Step five confirm. Ha, jadi you kena follow lah satu ni. If your article was previously submit, the following requirement have been met. Ha, je. ha, okay, kena tick lah, kena check. Ni submission checklist dulu nombor satu. Okay, bila dah settle semua tu, baru boleh boleh submit lah. They go through step by step lah. So ada macam ni, nampak ni. You have to read the auto guideline. Yes, yeah. the submission file, APDF document format. Okay, okay. you have to identify for expert yet. Yeah. Important. Because your paper will be peer review, you have remove the name email. So, artikel yang kita hantar tu, blind review tu. Dia kita kan masa submit artikel tanpa nama. Ha, dari satu file kan masukkan nama sebab kita nak orang review paper kita tak kenal kita. Itu namanya blind review. Blind review maksudnya dia tak kenal kita, kita tak kenal reviewer. itu ha, namanya blind review. Kita boleh cadangkan part reviewer tapi tak tahu sama ada lekat ke tak lekat yang mana satu kita pun tak tahu. Ha, kemudian yang bagusnya kita you kena select journal mana you kena hantar. Ha, kena search dulu lah. Ha, okay. Lepas tu kena masukkan semula I fully understand what open access ha, Ni open access ni Open access is optional Optional maksudnya Kalau you pilih open access Kena bayar lah I fully understand what open access I wish that my article to publish As open access article I will pay Nampak ni And I will pay the requirement fee Before the manuscript can be published So ni ha, okay. Bila dapat accepted Sebelum publish You kena bayar ha, Require fee Nak tengok berapa fee Klik kat sini lah kalau saya, saya tak lah. Saya tak nak bayar. Saya tak play pun option C ni. Ha, kan? Kemudian enter the similarities index. Ha, untuk untuk in the sign ni, dia kena beritahu. You berapa persen? Kena beritahu lah. Nampak kat sini dia pakai berapa? Plus minus 20? 25%. Jadi make sure kat sini 25 atau bawah 20? 25. Ha, you kena make sure lah Kena check you punya 30 in bawah Kalau tinggi daripada 25 Tak boleh hantar dekat index Science eh? Okay, kena masuk uh, notes for editor. Kalau ada apa-apa, anything you nak highlight, you boleh highlight kat sini. Uh, lepas tu you save, continue lah. So, go through next step, next step lah. Kalau selagi tak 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 lengkap, you tak boleh pergi another step lah. Eh, macam biasa. Okay, kita pergi yang database yang ke berapa ni? Yang kelima, daripada Sage. Uh, yang pada Sage. Eh? Uh, kelima ni. Ini dah yang ke berapa dah ni? Uh, dia yang ke enam ni. Enam Sage daripada Willy. Uh, dah ke enam dah. Kita dah yang ke enam. Okay, Sage kita pun tahu lah kalau dekat library buku Sage yang paling banyak kan? Buku sama dengan Taylor tadi lah kan? Taylor pun banyak dekat buku Sage pun banyak buku Mungkin kita tak familiar dengan jenal. Sage juga ada jurnal Sage juga ada ada jurnal Okay, ni dia punya cover depan dia So kita klik advanced search Jadi advanced search kita nak cari apa kan Dia sama juga boleh guna lebih pada satu satu keywords Jadi saya explore, saya nak pakai bulan teknik saya pakai lean and performance manufacturing not services. Tapi kalau nak pakai satu keyword satu keyword boleh. Lean, keyword kedua performance, apa boleh. Ha, terpulanglah nak pakai nak pakai bulan sini ataupun nak gunakan keyword by keyword. Kemudian kita boleh buat filter, katalah saya nak saya nak 2016 2020. Katakan saya nak open access saja. Kalau tanya saya janganlah klik open access. Kalau kita ni orang akademik, pilihlah all content. Ha, tapi kalau kita kita ni student, student diploma, student degree, kadang-kadang susah nak dapat full access, kita klik open access ni. Okey, klik search. Bila klik search, adalah beberapa artikel. Saya bukan apa, saya nak download, nak tunjuk you all. Saya berjaya download tu yang saya boleh open access. Jadi kat sini saya dapat satu artikel ni, saya klik lah PDF. Ha, jadi PDF, saya klik lagi download PDF. Ha, dapatlah full artikel. Dapat ha, dapatlah artikel. Jadi pentinglah kat sini. Kalau kita nak hantar jenis ke advance in mechanical engineering, saya kena kena site lah paper-paper yang daripada advance in mechanical engineering. Okay, article submission sama. Ha, ini ni dekat muka surat depan tu, dekat bagian bawah tu, nanti ada submit now. So, klik dekat submit now tu. Nampak tak kat sini? Kat bawah tu pun dia bagi. Latest article, most read, most cite. Nampak ni? Advan in management. Jadi, Ini general, general lah kita nak hantar. Kita dah tadi explore. Jadi, kita nak hantar kat journal ni. Jadi, sebelum klik kat submit, nampak ni? Latest article, most read, most cite dengan trending. Almetric. Jadi, you boleh klik yang eh, ni untuk you cite nanti. Ha, eh, contoh. Sebab tu penting sekarang ni almost jenis kan dia beritahu lah macam macam YouTube juga most view and most most apa most uh, most comment kan uh, jadi semua ada jadi kat sini uh, boleh prefer lah kan uh. nanti saya bagi esok esok ke lusa eh uh, cerita pasal tips so, uh. kemudian kita boleh submit eh uh, submit submit macam biasa kena create account eh uh, kena create account uh, kalau tak nak ni boleh log in by OCID Okay, nah ha, ni maklumat-maklumat requirement ni kena ada ha, Sebab dia pakai cara scholar one Sama macam sign direct ya. Eh? Sama cara macam, macam sign direct tadi Masukkanlah semua information dia Okay, kalau you tak lengkap You tak boleh pergi next step lah eh. Ha, ni masukkan semua ha, Okay, kalau tak siap ha, ni. Okay, ha, ni baru, baru nak submit ha, So submit kena kena baca FAQ dulu Dia ada FAQ eh Dia ada FAQ, bagus dia ada FAQ Selain daripada auto lah ada FAQ Okay, kita pergi bagian authors lah. Ini baru part untuk submit. begin submission. Klik. Jangan kita settle salah satu -satulah. dia kata ini kategori mana? Research artikel ke review artikel? kita research artikel, klik research artikel. Lepas tu masukkanlah semua title, abstract dan lain-lain. Selagi tak lengkap, you tak boleh pergi next section lah. Ha, kan? dia tak lengkap kan? Eh? Sebab you tak lengkap complete, dia step incomplete. Eh, so continue. Okay, citation search. Citation search macam tadilah. Kalau nak options selain daripada advanced search, ada citation search. Citation search tak sesuai sangat dengan kita lah Sebab kita kena tahu volume, issue dan page juga Okay ha, Ini dapat tahulah lah lah interface Advanced in mechanical engineering tu Okay Macam sama macam tadi jugalah Kita boleh search dapat full text Okay Okay kita pergi yang uh, Seterusnya adalah Springer eh, yeah, Springer Okay Springer pun sama juga eh, yeah, Springer ni sama juga Ni pun lama Dulu Suatu masa dulu awal-awal tu Terkenal dengan engineering Dengan medic je Uh, tapi dah dah dekat 20 tahun kebelakangan ni ah uh, social pun dah ramai yang tak dekat stranger. Ah uh, ni bidang-bidang dia, uh, biomedic, business, chemistry, economy, education, engineering, law, history, uh, literature, life science, mathematics and uh, social science semua dia lah, eh, semua dia. So banyak kan artikel ada lebih kurang 7 juta lah banyak artikel dia. so kita klik advanced search. Bila gunakan advanced search kita boleh gunakan uh, keywords. Ini contoh dia saya gunakan uh, direct terus saya type lean management organization performance automotive saya filter dari 2012 hingga 2020 oh, saya search uh, saya jumpalah beberapa artikel iaitu 329 artikel okey bila 329 artikel tu saya tengok paper atas ni paper atas ni paper saya lah Ini uh, paper yang saya hantar dekat Springer so saya klik dekat jurnal tu uh, tak dapat access lah sebab jurnal tu uh, kena ada kena ada use, kena ada apa access baru dapat full text So yang kat sini saya saya gunakan search yang berikutnya. Saya buat semua keyword saya sama. Tapi saya without. Without ni macam tak nak lah. Macam saya buat dash tu minus kan. Cuma kat sini saya dia type dia kat sini. Saya tulis services. ah ha, jadi tadi, tadi tak letak minus services ni. Jadi saya letak services. Tadi saya jumpa artikel. Sorry. Uh, artikel tadi menemukan 329. Tapi bila saya dah minus services tu. Dapat 14 je. Ha, nampak. Tu yang penting kadang-kadang. Bila guna advanced search ni. Kena nyatakan apa yang you tak nak. Sebab saya tahu dalam bidang saya ada dua je sama ada manufacturing atau services. Saya tak nak services. Jadi sebab tu saya without services. Ha, daripada uh, 329 tinggal 14. Ha, mudah sikit lah. Ni jadi semua artikel ni yang related dengan saya punya artikel. Okay kemudian saya nak buat filter boleh buat filter lagi lah. Ha, kalau contohlah saya boleh buat filter. Filter nak tahun terbaru ke dan sebagainya. Daripada 14 ni saya boleh buat filter lagi. Ha, saya nak saya nak lagi lagi sikit kan. Ha, jadi boleh dapat. Okay, ha, ini contoh saya filter nak untuk dapat lima tahun je ha, Saya filter lagi untuk dapat 5 result je Sebab yang ni saya, saya tambah lagi perkataan environmental management contohnya Saya nak buat, kalau nak buat kat sini pakai bulan technique pun boleh Jadi ha, untuk environmental management dengan Lin Sik Dengan operational performance ni dapat lima je ha, okay. Ha, okay, kalau nak filter lagi dapat ni Dah lah semua ni saya not CVS Saya dapat satu je, ha, satu je artikel Itu ha, artikel saya sendiri lah ni ha, Memang keyword ni ke arah artikel saya Nanti ha, dia dapat artikel ni. Ha, eh? Okay Okey sama artikel ni tak dapat full text. Ha, sedikit perkongsian lah. Ini jurnal ni, ni lah kata apa tapi artikel ni memang susah sikit lah nak hantar. International Journal of Automotive Technology. Orang dalam bidang automotif ni ranking nombor satu. Dia Q1 ranking nombor satu. Ha, jadi kalau tanya saya kawan-kawan saya lah bidang automotif. So kalau terbit artikel kat sini, okay, lesen besar lah. Ha, jadi, ush, mamat ni lesen ni besar ha? Dia dah lepas dekat ijat. Kita panggil ijat lah ni. Ha, dalam bidang otomotif terkenal dengan jenis ni kan dia based pada korean society punya platform kan okey kita boleh buat auto search juga saya ambil contoh search nama saya jelah habidin okey lepas tu klik search so jumpalah saya tak banyak artikel kat Springer ada dua je jadi ada dua artikel yang saya publish kat Springer lah jadi ni tadi dah tengok kan try yang ni pula okey paper yang ni adalah open access nampak ni open access jadi saya download je download ni Dapat dapatlah free access So artikel ni saya hantar kat Journal Global Entrepreneurship Research Eh? Okay, Artikel submission, macam biasa, kita kena register. Eh, kena register dulu. Okay, registerlah uh, register lah. Kalau tak ada, tak ada login, apa, OCID, guna OCID. Kalau tak ada, kena register macam biasa. Masukkan semua maklumat, nama, uh, email, password dan sebagainya. Okay, bila dah complete benda tu, uh, so complete dah ni. Uh, so, kita dah confirm dah, kita dah acknowledge. Klik kat situ, Baru kita klik continue. So, bila klik continue, kita dah register complete. Uh, tampainya masa kita nak setting password, dan kita nak submit. Okey, kita klik submit new manuscript. Klik kat sini. Okey, nanti kita kena pilih lah jenis artikel apa. Katalah saya nak pilih artikel review, baru saya klik proceed. Okey, nanti kena masukkanlah attach file. Terus attach file. Lain sikit eh. Ah, ha, page ni lain sikit. Dia cepat sikit. Ah, ha, terus attach file. So kita boleh drag atau drop kat sini, lepas tu klik enter. Tapi kalau tak masuk, Selagi tak lengkap, selagi tu tak. Dia suruh kita add suggester reviewer juga. Add suggester reviewer, you boleh suggest siapa-siapalah. Kalau boleh bukan spoiler sikit. Yang dalam authors kita tak boleh. Tak dicadangkan kalau you belajar dekat UPSI, reviewer daripada UPSI tak boleh. Dia kena different organisation. Kalau you belajar dekat UKM, dalam tu dalam artikel tu UKM, UPSI, USIM, so tiga-tiga ni tak boleh ada. You tak boleh cadangkan reviewer daripada tiga universiti ni. Eh? Okay. okay, kena masukkan semua maklumat lah. Selagi tak tak lengkap, selagi tu, selagi tu tak boleh nak submit lah. Nampak tu dia keluar sebab saya tak attach kan keluar tanda seru tu Ah, You boleh, yang ni bagusnya You boleh buat benda lain tapi kena make sure kena semua right Selagi tak dapat semua right, selagi itu tu you tak boleh nak submit uh, Macam lah, sebab because of full article you missing, abstract is missing Sebab you tak hantar, selagi tu you tak boleh dapatkan complete lah Fully submission Okay, yang terakhir Willy Okay, Willy pun sama, banyak buku-buku dia dan dia ada banyak jurnal-jurnal dia Dan jurnal dia tak nampak tu, kalau ikut founder dia kan, 1807 eh lama tak lama lah John Willy dia cerita dia pasal publication ni okey kemudian ini dia punya link online library willy so kita klik, dekat, uh, okay, kita klik dekat advanced search okey kita klik dekat advanced search okey kemudian kita boleh explore okey kita boleh gunakan nak gunakan boolean technique pun boleh nak guna keyword by keyword pun boleh so dekat sini saya gunakan boolean uh, kalau you tak nak you type ya? je lean performance apa pun boleh okey saya ambil 2016 hingga 2020 Uh, dapatlah 658. Jadi saya rasa banyak sangat 658 ni saya nak buat filter lah. Saya dah boleh buat filter. Nak open access saja ke, nak pilih journal saja ke, nak tengok subjek-subjek tertentu saja. jadi you boleh gunakan filter untuk mengecilkan sebab mungkin you nak explore 658 ni mungkin besar sangat. Okay. Alright. Jadi saya filter, saya nak ambil open access saja. Saya pilih journal saja 2016 dengan 2020. Jadi dapat 33 je. Bila saya filter nak open access, journal dan 5 tahun terkini cuma dapat 33 je. Jadi saya try klik sebab open access kan. Klik lah environmental dimension of additive manufacturing ni. Saya klik kat situ. Ha, jadi dapatlah full text. klik ha, pdf, dapatlah full text. Ha, dekat Willy. And, alright. Ha, ni advanced search by citation. Ha, ni macam tadilah. Tadi advanced search by biasa, by keywords. Ni advanced, ni advanced search by citation. Ha, ini kena tak dalam jurnal lah. Ini kalau ada, letaklah Journal of Supply Chain tahun 2020, volume 56, isu 1, page 10. Ha, dia pergilah dekat jurnal ni. Ha, katakan you nak you nak submit jurnal dekat sini boleh. Ha, tapi jurnal ni tak boleh nak access. Ha, sebab saya nak try download tapi tak dapat. Tak download PDF tapi tak dapat. Okay, kalau you nak submit, pergi kat jurnal ni, submit an article. Macam biasa nak submit, kena register, kena log in, kena, ataupun log in by OCID. So, uh, kena kena buat macam tadi lah. Okay. Okay, uh, yang ni tak apa, yang ni kita akan cover petang nanti uh, Fine agenda ni cover petang nanti Okay Okay, macam biasa ni nak submit macam biasa lah eh? ni saya, tip, uh, saya, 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 saya cepatkan slide dia Kena complete semua baru boleh submit Kalau selagi tak lengkap, dia akan incomplete lah Okay, itu saja. Uh, timing pun cantik uh, 12.24 Jadi saya buka Q&A uh, Kalau ada soalan nak tanya pasal database So kena explore eh Mungkin saya explore ni tunjuk mana-mana yang penting saya nak tunjukkan kita kena buat advance search. Buat advance search dulu sebelum kita nak submit. Sesuai tak sesuai jurnal ni. Ha, cuma saya tak tunjuk tadi kena download lah artikel. Kalau kita nak hantar kat jurnal tu tak baca dua artikel dalam jurnal tu at least. Macam mana kita nak tahu cara-cara dia. Ha, macam mana dia buat tajuk. Macam mana dia buat abstract. Macam mana dia punya outline, macam mana dia punya quality citation dan reference Macam mana dia buat figure, macam mana dia buat table Jadi sebab tu tujuan dia, kalau nak hantar kat SignDirect Investigate lah jenis SignDirect tu, explore lah Jadi kita tunjukkan tadi macam mana nak gunakan advanced search Macam mana nak buat filter, uh, macam mana nak submit uh, Jadi cuma in general je lah kan? uh, Yang tu antara publisher-publisher yang nak submit okay, Untuk pengetahuan semua uh, mungkinlah semua orang tu update kat saya. Jadi uh, bila ada orang hantar tiket saya review, uh, lepas tu kan hantar tiket dah accept. Banyak. Uh, kalau tanya saya dah banyak ada orang dah terbit kat Sand Direct. Sini-sini lah batch 1, batch 2 dah terbit Sand Direct. Ada terbit kat Emerald, ada dah terbit kat Taylor, semua dah ada. Yang ramai sekarang stay ada review lah. Ha, uh, jadi sebab saya mulakan batch 1 bulan 3 eh. Bulan berapa? Lupa saya. Lah. Bulan bulan 2 ke bulan 3. Ha, uh, jadi yang sekarang ni batch yang ketiga bulan bulan 9 kan. Jadi bawah berapa bulan tu. Uh, bulan 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. so, dalam bawah apa? Bawah tujuh bulan. Progress kita ni yang pasal pasal TOT ni baru tujuh bulan. Tapi tujuh bulan pun ada ramai yang dah accept, ramai yang dah publish. Dekat top publisher lah. Uh, ha, itu tak termasuk ada juga yang hantar kat tempat lain. Saya Itu saya tak count lah. Saya cuma nak count yang terbit. Jadi untuk TOT ni kalau you dah dapat terbit dekat top publisher, you akan dapat sijil satu lagi, sijil khas. Iaitu CJ sebagai qualified lah, qualified trainer lah eh? qualified trainer untuk ajar artikel jurnal lah. Yelah, sebelum you nak jadi trainer, mesti kena bukti kan? You nak ajar ke orang macam mana nak tulis artikel. Tapi kita sendiri tak pernah terbit artikel kat top publisher. Ha, jadi kita nak ajar orang Scopus. Tapi kita tak pernah terbit kat Scopus. Tak shock lah. Kan? <coughs> jadi ada soalan? Kan? Ada, ada. Ada asma tanya penting. Penting lah keyword ni. Sebab tu keyword ni kena try and error. So macam kita baru nak explore bidang tu, kita nak guna keyword memang berterabur sikit lah. Tapi bila kita download artikel, cuba tengok keyword dia. Kita ni kena belajar gunakan keyword melihat. Katalah kita nak cari satu artikel, kita jumpa satu artikel. Kita tengah explore dekat sign direct. Kita jumpa satu artikel, kita download. Dan artikel tu mirip dengan artikel kita. Cuba tengok keyword apa dia pakai. Ha, jadi kalau tanya saya, betul? Keyword is most important sebab salah guna keyword tak menemukan artikel. Ha, jadi penting juga. Kadang-kadang kalau orang tengah explore benda baru, kadang kita tak tahu. Kita mungkin tahu dua keyword saja. Cuba cari artikel yang sama dengan kita, cuba tengok keyword apa dia pakai. Ha, jadi kat situ kita belajar juga how to using the select keywords juga. And uh, yep, boleh gunakan sinonim. Sinonim ni maksudnya nama nama yang kalau orang tak search guna perkataan ni biasa gunakan perkataan apa? Ha, bukanlah sinonim je sebabkan bahasa. No. Disebabkan kebiasaan kalau orang search apa perkataan yang common digunakan ha, Jadi betul Kadang-kadang contohnya uh, Contoh je kan uh, Contoh perkataan saya apa ya Okay Saya pakai practice Practices Contoh quality practice Tetapi ada orang pakai quality initiative Dia pakai initiative Jadi initiative tu termasuk dengan keyword saya juga Sebab ada orang pakai practice Ada orang pakai initiative ha, kan? Ada orang pakai contoh Nak tengok factors Ada orang pakai factors Ada orang pakai, factors, ada orang pakai elements ada ha, orang pakai yang tu, yang ni kena dah benda nyata kan. Ha, jadi betul, benda tu kadang-kadang kena cari keywords yang commonly. Ha, itulah, kalau saya saya, saya setuju soalan tu. Ha, tak sabar nak publish dekat web website Q2, semoga dipermudahkan. Ha, jadi kena usah lah. Q2 ni bagi saya Journal yang not bad lah. Uh, ha, Jurnal-jurnal, kalau, kalau tanya saya dekat top publisher ni, jurnal yang saya sendiri pun publish Q2 tak ada masalah. Okay, konsep tak ada, tanpa data pun tak ada masalah. Tapi kena kena terbit lah. Bagaimana nak identify journal top 100% dengan 1% Tadi Noan Dali dah ada tanya Tadi kalau you perasan Kalau kita search dekat Scopus tadi Kan dia dah susun ikut ranking Dekat Simago tadi pun dah susun dekat ranking ha, Kalau you tengok tadi pun uh, Nanti petang nanti saya akan tunjuk juga dari segi uh, Accepted rate uh, Accepted rate you tengok nanti jenis mana yang agak senang Agak susah sikit Tapi kalau you tengok tadi Kalau, kalau melalui keadaan searching uh, Dia akan rankingkan by H index By impact factor By site score Jadi mana yang duduk Dekat atas sekali Memang top lah ha, Jadi bagaimana Nak identify journal Top 100% Jadi benda ni Kadang-kadang Kita kena calculate lah ha, So biasanya Database tu tak beritahu Ni top 10% Jadi kita je lah Kena pandai-pandai bahagilah lah Kalau journal dekat situ Kalau journal bidang tu Ada 200 Macam mana nak tahu 200 tu 10% 20 yang pertama lah ha, 20 Kadang-kadang journal tak provide 10% 1% dan sebagainya So kita yang kena kira lah So kita pun nak, saya pun dah ajar tadi kan, you pun nak identify jurnal-jurnal apa ni? Jurnal Web of Science, kita pergi database Web of Science. And kalau nak uh, nak index apa? Kalau nak index Science Citation Index, kita download Science Citation Index kat Excel tadi kan. Dekat Excel tu kan boleh ranking. Ha, jadi you dah tahu lah mana satu 10%. Scopus pun sama. Ha, jadi kita boleh gunakan database Scopus dengan Web of Science untuk ranking kan. Ataupun gunakan kat Simago. Ha, and. Eh? Alright. OCID kena register. Memang semua orang kena register. Nanti petang saya tunjuk. Kan? Eh? OCID pun dah. Nampak tadi. Nak pergi kat journal nak submit je kena register ataupun option lain pakai OCID. jadi kalau tanya saya OCID ni penting lah Dia macam touch go sekarang ni. Kalau masuk highway tak ada touch and go pening kita. Uh, kan? Jadi dalam kes ni memang konsep OCID ni macam touch go pergi dekat highway jugaklah. Ha, jadi dah sampai masa dah. SLR ya yeah, betul systematic literature review. Eh? jadi commonly systematic literature review ni adalah mencari artikel secara habis-habisan dengan menggunakan beberapa keyword yang sesuai dan menggunakan database. Biasanya kalau macam SLR ni lah, kalau katakan student sekarang ni, dia yalah, gunakan banyak database, lagi banyak lah artikel dia kena baca kan. Jadi dia gunalah, kata dia gunakan 5 keywords, kemudian dia pakai database Web of Science dan Scopus. Contohnya. Tapi make sure lah siapa nak guna database Web of Science dan Scopus, make sure you boleh, lang you, mesti you langgan benda ni. Kalau you mesti you lang tak langgan Web of Science dan Scopus, memang menemukan artikel tapi tak boleh dapat full text. Pening kat kita. Dapat banyak artikel tapi full text tak dapat. Ha, jadi, kena make sure kena dapatkan full text. Ada juga yang tak gunakan web of science dengan scopus. Dia gunakan publisher. Saya gunakan, macam itulah. Uh, uh, you gunakan berapa keyword? Lima. Database apa? Saya pakai SignDirect, Emerald. Ha, jadi, you gunakan pencarian. Okay, cari kat SignDirect dulu. Okay, lepas SignDirect, pergi dekat Emerald juga. Jadi, ada orang juga buat advanced search menggunakan publisher. And, you boleh gunakan... Uh, database platform macam Web of Science dengan Scopus ataupun you nak gunakan database macam tadi. Macam tadi kita tu buat systematic literature review lah. Pergi dekat Science Direct, lepas tu pergi dekat Emerald, lepas tu pergi dekat Inderscience, pergi dekat Springer, pergi dekat uh, apa lagi Sage, pergi dekat Wiley. Ah ha, tu namanya menggunakan publisher. Ha, jadi boleh gunakan SLR sama ada gunakan database Scopus dengan Web of Science ataupun guna publisher publisher yang top lah. Jangan gunakan publisher yang lemah. You know, publisher apa Saya pakai UPSI. Susahlah UPSI berapa artikel je. Yang ada pun. Ha, jadi kenalah pakai publisher yang besar-besar. Eh? Bukanlah saya kata uh, UPSI tak establish. tak. Kita nak pergi establish membawa maksud bahawa banyaknya artikel yang boleh ditemukan di situ. Eh? Uh, kalau nak buat SLR, memang kita perlu search artikel from and Taylor and Francis. Saya ikut bidang Wan Syirah. Kalau SignDirect ni kita tahu dia orang top 5 lah. Uh, detail and franchise. Tapi kalau bidang you sendiri, kita dapat tahu bidang kita memang top top kata bidang sains sosial. Sebab sains direct ni dia cuma cover 70-30. Mostly 70% sains. nama pun sains kan. Uh, 30% je ada social science sikit. Jadi kalau tanya bidang you tu memang tak banyak kat sains direct, kita pakai lah Taylor. Taylor yang, yang otai lah. Taylor, Springer. Kita tahu lah. Kita tahu. Kan kan kita dah explore. Kita pun kalau buat SLR, kita tengok orang lain buat SLR juga. Kita nak bidang medik. Kita tengok orang lain yang buat medik. Dia buat SLR pakai publisher apa. Kita pun kena tulis. Berdasarkan kajian lepas. Kajian yang, sorry. Berdasarkan kajian terbaru yang lepas. Kebanyakan menggunakan SLR, gunakan Taylor, gunakan Emerald. Jadi kita ikutlah. Kita ni kan researcher. Apa-apa tindakan kita mesti ada justifikasi. Kenapa you nak gunakan database ni? Kebanyakan bidang medik gunakan database ni. Kalau bidang uh, bahasa, kebanyakan you pakai publisher mana? Dia melalui pembacaan Jadi kalau tanya saya Saya meneka Berdasarkan saya punya pengalaman Kalau bidang bahasa Banyak dekat Sage Banyak dekat Willy Banyak dekat Taylor. Itu saya cakap Tapi yang lebih baik You merujuk kajian lepas Orang SLR Dalam bidang bahasa Database apa dia pakai Jadi you ikut Itu cara yang terbaik Bukan Saya cuma boleh recommend IEEE Dia ada journal, Dia ada conference Cuma saya tak masukkan IEEE dalam ni Sebab Mostly IEEE tu Dalam bidang Engineering dia top juga, library pun banyak langgan ITRPI. Cuma ITRPI saya akan masuk perbincangan dekat proceeding. Sebab ITRPI top dekat proceeding. Ha, jadi kita ada modul proceeding yang saya akan masukkan ITRPI. Jadi ITRPI itu ada jurnal, tapi kena check ITRPI itu ada jurnal, ada proceeding. Jangan jangan confuse. Ada dua, eh. proceeding pun ada, jurnal pun ada. Ha, okay. Uh, to register all this database, elok guna personal email or work Saya terus terang lah, kalau tanya saya sebenarnya. Saya kena kalau perasaan saya pakai nama uh, nama yang uh, official lah ada unofficial sebenarnya saya recommend pakai official sebab saya saya tak tunjuk kat you all tadi kalau saya tunjuk official sebab dari register kan macam mana saya nak register kalau okey kita kena register dulu kalau saya pakai saya punya official email saya dah register dah semua ni Ha, jadi saya nak tunjuk macam mana cara nak register, sebab tu saya pakai N Fazli 2 tadi. Sebab nak tunjuk cara nak register. Tapi kalau you tanya saya, sebab kita memang kerja dekat universiti, eloklah pakai email universiti. Kalau pelajar, ha, tu dia. Pelajar ni kan kadang-kadang kontrak je kan. Email pelajar kan 3 tahun je. Ha, lepas tu kan email susah. Jadi mungkin kalau pelajar boleh createkan email selain pada email universiti lah sebab dia punya email, dia pelajar. Orang pun faham. Publisher tahu pelajar nak pakai email universiti sebab tak lama sekejap nanti lepas habis belajar je automatic terminate tak salah saya lepas you habis belajar je email tu terminate tau email tu tak boleh nak pakai dah ha jadi tu yang advice saya pakai gmail jugaklah kan atau email lain eh email kerja ke dan sebagainya Okay, itu saja soalan dekat bahagian chat lain-lain tak ada jadi memang singkat saya nak tunjukkan itu dia nanti balik nanti you kena explore jadi tengoklah Uh, saya rasa explore tu tak ada masalah nak advance search tadi kan. Ada cara ya, tadi advance search sama ada nak gunakan advance search ni satu kelebihan kita boleh gunakan banyak keyword dalam satu tempoh masa. Cara tadi boleh gunakan kaedah filter ataupun boolean teknik. Boolean teknik tadi tu pembuka kata, penutup kata, n huruf besar tu minus. Kalau rasa kita tak ada strong gunakan boolean teknik, gunakan macam tadi. Masukkan banyak keywords serentak. Uh, ada dua cara lah. Ha, jadi itu kelebihan guna advanced search Jadi maksudnya tak adalah pakai satu keyword search dah habis Pakai keyword nombor dua penat lah Benda boleh serentak kenapa nak buat satu-satu ha, Itu kelebihan gunakan advanced search Jadi maksudnya kita mencari artikel secara habis-habisan dekat Sandara Cari habis-habisan dekat Emerald Ada orang kata uh, kita kan PhD Biasa semua orang dalam PhD selalu rasa ada perasaan rasa macam uh, Memang orang kata Emerald paling banyak tapi yang lain sikit-sikit. Tak tidur malam kita. Ah, pagi besok cari juga dekat Sun Direct. Sebab kita nak puas hati. Kita nak pasti bidang kita dah cover habis semua dah. Biasanya dah tak ada kat tempat lain dah. Semua tempat kita dah cari dah. Bila jumpa supervisor boleh berani cakap dengan dia. Saya dah cari artikel saya. Tapi saya dah cari artikel semua tempat. Memang tak banyak. Ah, kita nak cakap dengan supervisor macam tu. Supaya supervisor tahu. Kita tak cakap. Saya dah cari dah. Saya dah google dah. Supervisor kena dengar. Google. Cari bahan pakai Google, memanglah tak jumpa. Pakai Advanced Search Emerald dulu. Dah guna tak? Sekejap saya tengok ni. Ni saya search dekat Advanced Search Emerald. Punyalah banyak je punya. Kenapa tak download? Siap dekat kita kata dengan supervisor. Macam mana prof boleh dapat? Memanglah saya boleh dapat. Sebab saya guna Advanced Search. You guna Google Search. Memanglah tak dapat. Ha, jadi banyak student-student kadang-kadang dia cari artikel tak dapat, tak jumpa. Itu jadi punca. Punca kenapa? Saya susahlah nak jumpa, nak terbit skopus. Susah nak terbit dekat web of science. Tahu tak kenapa? Sebab kita punya reference pun bukan reference corpus dengan science. Bukan web of science. Di tips yang general. Dia bukan tip yang spesifik tip general. Nak hantar scopus, pastikan kita punya rujukan pun scopus. Kalau kita nak hantar dekat web of science, pastikan rujukan kita pun banyak dekat web of science. Ya betul kita tak setuju, kita tak setuju, kita kita marah dengan perasaan kita sendiri. Tah dia nak macam tu. Dia yang nak terbit artikel kita. Mesti dia ada dia ada dia ada, dia ada, dia ada benda yang dia nak. So dia dia nak, dia dah, dah nak nak kualiti. So artikel dia dia nak maintain supaya Scopus. Salah satu kriteria kecil walaupun tak besar kecil, salah satu kriteria kecil kalau untuk maintain Scopus, dia kena make sure orang yang hantar artikel tu juga, quality citation dengan reference dia pun Scopus. Ha, kita kata kau team lah apa semua. Kita selalu excuse. Tapi sebenarnya publisher memang dia ada standard dia. Bukanlah kata 100% tapi kita cuba fulfill apa yang nak. Jadi sebab tu sangat penting. Orang Malaysia ni memang kerja buat kerja sampai tak tidur. Buat sampai siap, 3 pagi siap terus submit. Kita lupa. Lepas dia siap, relax dulu. So lepas siap, okay, tidur. Esok sambung kita murnikan. Ha, tu touch. kita selalu lepas pusingan yang terakhir tu. Touch up tu. Sebelum nak submit tu tak tercap. Oi kita think, kita betulkan balik citation kita. Eh buanglah citation ni sebab lemah kita ganti yang baru. Eh kita betul balikkan abstract kita. Abstract kita macam kartun dah betulkan. Itu eh, penting. Kita banyak tulis artikel watak tu tak ada. Sebab tu dalam TOT ni lepas you siap hantar dekat saya. Saya nak baca, saya nak semak. Betulkan balik abstract, tukar abstract macam ni tu tujuan dia. Jadi lepas tulis artikel hantar untuk saya semak. Untuk TOT ni, untuk satu artikel lah bukan sampai for life kan ha, tak ada satu artikel je satu artikel kalau kena dicek tak kisahlah sampai you tak selagi you tak terbit satu artikel selagi itulah you boleh semak dengan saya tapi kalau artikel pertama dah terbit lepas tu nak hantar artikel kedua ah ha, tak boleh lah artikel kedua dah terbit tu dah cerita lain dah kita punya TOT ni satu je artikel free uh, untuk untuk semakan jangan kata tapi kalau nak selagi artikel you tak terbit satu tu you nak hantar hantarlah tapi kalau dah terbit, tak apalah. Kali, artikel kedua tu dah boleh survive sendiri lah. Ha, eh, nah, contoh je. Sebab ada juga yang, yang dia kata tak boleh. Dia kata uh, dia, dia suka cara saya uh, semak lah detail kan. Jadi dia dah publish artikel, artikel kedua minta saya semak. Saya kata tu kena platform lain lah. Saya explain kat dia lah. Uh, itu dah terkeluar dah. Kalau you nak tu buat personal coaching. Uh, personal coaching tu dia buat dengan saya lah. Sampai sekarang lah. Walaupun artikel dia dah banyak web of science corpus, tapi dia, dia senang. Bila dia nak submit je dia nak collaborate dengan saya, saya kata saya tak nak. Sebab ini bukan bidang saya. Kalau masuk nama saya pun, for what? Saya tak nak nama saya kalau saya tak buat apa-apa. Jadi, saya kata, okay, tak apa, saya akan guide. Ha, dia jadi guide, dia, dia bayarlah bayar lah. ada, ada segi consultation lah. Ha, tapi nama saya tak perlu ada. Saya, saya memang request, eh, you jangan macam bila mengajar lima hari ni, terasa macam, yelah, turut hutang budi saya ajar, masukkan nama saya. saya. Saya tak suka masukkan nama saya kalau saya tak buat apa-apa. And kalau nak collaborate, saya welcome to collaborate. Tapi tolonglah kita buat sama-sama. It's not is just masukkan nama. Jangan ada rasa macam terhutang budi, saya buat kursa, saya buat bengkel, masukkan nama saya tiba-tiba. Tak ada hujung pangkal, tiba-tiba nama saya ada. Saya pun tak seronok. Kan? Dah lah tak buat apa-apa, lepas tu nama ada pula tu. Kan? Tak seronok. Bukan happy, tak seronok. Nak suruh tarik, tarik, tarik nama bukan senang eh. You nak masukkan nama, dah publish, nak keluarkan nama bukan benda yang senang. Saya silap kena bayar penalti, satu lagi tak layan. Biasanya tak layan lah dah terbit nak keluarkan nama memang dia tak layan lah. ha, jadi kalau nak keluarkan nama juga memang kena bayar bayar bukan sikit-sikit semua main USD je ha, dia main USD ratus-ratus convert kita jadi ribu lah ha, kan okay? alright kita sesi pertama dah selesai kita akan masuk modul kedua modul ketiga dan modul keempat ha, tu modul-modul kecil lah ha, jadi modul-modul kecil tu akan akan saya share nanti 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 sesi petang Okay, waktu break nanti Waktu break nanti saya bagi slide empat-empat modul siap-siap lah ha, Jadi saya pakai modul satu, modul dua, modul tiga, modul empat Saya akan bagi sekejap lagi Okay, ada soalan lain sebelum kita break Kita main break kan, eh, dua setengah, dua belas setengah boleh. Hingga dua setengah waktu break ha, Jadi kita sambung balik dua setengah Okay. Uh, nak, nak tanya Boleh-boleh, silakan Ah okey saya nak tanya um, pengalaman a uh, untuk sekarang lah satu paper saya hantar pada uh, publisher Elsevier lah. Hmm? Apa yang saya notice dia asyik berub, uh, apa mungkin sebab tak tepat saya tak ikut ayalah uh, belum didedahkan berkenaan teknik ni. Uh, dia asyik di apa alhamdulillah in away lah dia jam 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 eh secara automatik dia public, apa the journal within Elsevier tu dia asyik tukar-tukarkan journal faham tak? tak? Saya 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 faham banyak jenis tapi saya tukar-tukar lompat-lompat tu saya tak faham. Boleh jelaskan kat situ sikit? Maknanya mula-mula saya hantar pada satu jurnal a uh, berkenaan environment lah contoh okay. environmental engineering. Lepas tu uh, dia nampak mungkin kurang sesuai, dia sendiri hmm. yang tolong pas pada another journal. Ni dah sampai Betul. dah 5 jurnal tau mereka tolong pas <laughs> Tak itu baguslah dia dia, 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 dia dia tolong. Dia, dia macam ni. Saya saya chief editor. Okay. Kalau you cakap lima tu, saya set lima-lima tu saya chief editor lima-lima tu. You hantar jenis okay. A. Saya juga chief editor jenis B. Kadang-kadang saya swing dekat B. Kadang-kadang saya bukan chief editor kat jenis B. Saya editor je jenis B. Jadi saya pun swing dekat B. Kadang -kadang kat B. Kadang-kadang kat jenis A dah penuh. Kalau you nak hantar mungkin ah. tu kena tunggu Q 3-4 tahun. Jadi dia swing kat B. Kadang-kadang you rasa A tu mungkin kita nak A, Q1 kan tapi dia rasa kita tak sampai Q1 dia tukar pada yang B. Yes. Baguslah baginya dia bagi option yang tak best dia tukar reject je. Sekurang-kurang dia bagi option tapi biasanya kalau chief editor yang bagus dia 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 detail lah sikit dia email dekat kita dia kata okay your article is good but dia consider dia nak shift ke jurnal kat sebelah. Ah uh, dia katalah article ni penuh ke dan kena sebagainya. Jadi kita tanya setuju ke tak. Dia tak boleh simply tukar. Dia kena minta izin kita juga sujuk tak kalau kita nak tukar ke ke ketika sebelah hmm. saya ada pengalaman ya, macam ada tu juga dengan jenis sustainability ya. sustainability ni ya. jadi mdpi kan mdpi ni bagi saya tak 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 susah manalah uh. sebab dia bukan top publisher jadi sustainability ni satu kena jaga bahasa yang kedua kena tahu trick sustainability nak trick ya. ha, sorry saya jawab ni kat tree punya soalan <laughs> dekat bahagian chat tapi yang tadi yang bahagian tadi yang dia lompat-lompat tu tak ada masalah. Bagi saya dia nak bantu. Tapi kita kita ada hak kalau you tak nak you boleh tarik. You tak nak. Tak ada masalah. Okey. Ha. Okey. Tapi sebenarnya tu kalau said... kalau kalau tak you pergi kat jurnal nombor oh. satu tu, you pergi kat jurnal tu oh. cuba tengok oh. nama siapa chief editor. Ha itulah. Mana nampak gaya pergi you pula pergi jurnal yang nombor yang nombor lompat itu. tu cuba tengok. Kenapa itulah. dia suruh pergi kat jurnal ah. uh, P cuba tengok. Saya selak dia chief editor juga. Okey. Okay, okay. Okay, untuk soalan Catherine ni, dekat bahagian cek dia tanya dia ada pengalaman kena reject dekat sustainability. Uh, saya tak, saya memang tak hantar je dekat sustainability lah sebab bagi saya bidang sustainability tu baik saya hantar dekat Taylor. Taylor and Francis baik. Sebab tu kalau tengok, tengok bidang sustainability saya hantar dekat Emerald. Saya bidang sustainability. Saya hantar dekat Emerald, saya hantar dekat Taylor. Uh, banyak saya hantar dekat InDesign sebab saya hantar kat Top Publishers sebab saya nak dapatkan citation. Sustainability memang bagus dekat impact factor tapi dia tak establish. Banyak sifu-sifu tai tai tak hantar jenis dekat sustainability dekat MDPI. Dan MDPI ni dia baru nak up. Banyak jenis dah discontinue. Jadi ramai kawan-kawan saya dekat Malaysia hantar jenis sustainability. Jadi pengalaman saya jadi personal coaching orang nak hantar jenis sustainability. English kena bagus. Kedua adalah masalah quality. So citation kena jaga. Citation, Catherine kena jaga you punya citation dengan reference. Kadang-kadang you punya reference tu sebab dia ada masalah dia ada masalah sustainability tu nak maintain citations. Jadi dia dia memang particular. Kalau orang main-main dekat citation reference dia terpaksa reject. Sebab sustainability dah jual mahal sikit sebab ramai orang hantar. Ha, ramai yang hantar sebab orang nak bayar lah. Sustainability ni kena bayar kan. Jadi orang yang orang, orang ada orang set dalam minda kalau jenis bayar ni senang nak terbit. Jadi banyak orang hantar kat sustainability. Tapi kalau tanya saya saya tak. Saya memang hantar saya engineering, sustainable engineering ada dekat Taylor. So saya hantar dekat Taylor lah. Ha, ya. <coughs> SV suruh hantar lah SV suruh hantar sebab sebab dekat Facebook sekarang semua orang okey okey dapat tanya Banyak kajian dan tak accessibility lah. Ha, ah tapi sustainability ni saya tahu sebab kawan saya ada Editor kat sini sebab dia kata susah nak maintain sustainability ni orang hantar banyak tapi tak dapat citation. Dia katalah sebab yalah hotel-hotel tak hantar jenis kat sini dia pun tahu. Tapi lah bagi saya MDPI dalam masa 10 tahun lagi mungkin mungkin akan success lah. Buat masa sekarang dia susah nak maintain lagi citation. Dia banyak produce article tapi masih sama uh, citation dia low. Ah uh, kan citation dia low. Dia ada beberapa bidang lah Sebab tu sustainability ni kan Dia pun kena maintain Sustainability ni saya tengok Orang ekonomi hantar Orang engineering hantar Orang fizik hantar Kalau dia tak konsisten Sustainability ni Dia walaupun dia Q2 Saya silap tahun depan Dia boleh discontinue uh, Sustainability tak jaga betul-betul Dia punya artikel Dia boleh discontinue Tapi okay graf dia stagnant Dia up to down Dia Q2 lagi sekarang kan Dia Q1 hari tu Dah turun Q2 uh, Dia tak jaga maintain ni Dalam setahun dua tahun Sustainability akan discontinue Okay Uh, nak minta suggest web of science Q2 untuk social science kalau ada saya dalam bidang language. Sama juga catering, kita kena buat search macam tadi. Kan kalau kita tahu dalam bidang language, tesel kalau kat Malaysia tadi itulah. Journal journal daripada journal, apa tadi kat Malaysia tadi lupa dah saya tadi. Ada kat UKM tu kan. Ah uh, tu journal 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 Q1 lagi web of science. Ah uh, kan. Ah uh, jadi kat Malaysia ada ada dua, dua ke tiga journal. Tak silap saya dekat uh, language ni ada tiga tiga journal atau empat journal yang ada Q2 atau Q1 kat Malaysia. Ha, jadi kena tengok lah macam tadi. Kita kena buat search lah. Ha, macam you search kat Scopus tadi kan. Ha, you kena pilih lah subject area bidang language. Ha, so nanti you kena tengok lah di Q berapa. Ha, sama ada nak gunakan Simago ataupun Scopus. Masalah Scopus, you kena dapat langganan. Baru dah tahu dia DQ tu. Ha, so ataupun buat filter siap-siap. You nak search bidang yang ada Q1 yang Q2 je. Scopus boleh check. Ha, kalau dia nak web or science, kena tengok web or science. Ah ha, web or science ni kena dapat access. Uh, you kena tanya Kena tanya Dapatkan kawan yang boleh access Q ni baru boleh dapat uh, Kalau you duduk dekat RU University memang boleh access Kalau tak dapat Kena minta kawan-kawan daripada uh, RU untuk check Dia ni Q berapa uh, eh? Social science besar You kena tahu uh, Bidang language kena check eh? Tadi kita dah cuba dah tadi Itu eh, tujuan Kenapa modul saya cerita Pasal database Sebab saya tahu semua orang nak Cari jurnal Nak tahu Q berapa Berapa impact factor uh, Sebab tu modul saya tu Saya cerita benda ni Eh? kena explore. Ya, mungkin mungkin Catherine tak explore. Lepas ni Catherine saya dah ajar semua ni tujuh publisher. Uh, ada empat database termasuk MySite dengan Era. Tolaklah MySite dengan Era tu ada dua Scopus dengan uh, Scopus ada dua lah. Scopus website dengan Simago dan juga Web of Science. Lepas Catherine explore tu mungkin Catherine akan dapat apa Catherine nak. Eh? Okay ada lain? Sebelum kita break. Kita break lah eh. Dah pukul 12.47 dah. semua semua saya gam. pukul satu lagi lewat kita rehat. Okay nak masak dan sebagainya lah. Ada nak masak dan sebagainya. Okay, kita break dulu. Okay, untuk link petang ni, pakai link yang sama. Sebab saya kena off. Saya kena off, saya kena stop video. Jadi supaya ada dua video. Jadi video pagi dan video petang. So, saya off ni, saya stop. Jadi petang ni masuk pakai link yang sama. Dua setengah eh. Okay, Assalamualaikum dan selamat sihat. Terima kasih. Assalamualaikum. Terima kasih, Doktor. Nanti waktu break-break ni kan saya bagi slide. Saya bagi slide. Saya bagi empat-empat empat slide lah. Empat-empat modul. Eh?